yang dipertua Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Ahli yang berhormat sekalian, sekarang kita mulakan persidangan keempat, mesyuarat ketiga, tahun ketiga, Dewan Negeri yang ke-14, Perak Darul Ridwan pada hari Kamis 17 Disember 2020, jam 9 pagi dengan urusan perkara yang pertama yaitu bacaan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Segala puji bagi Allah, selawat dan salam atas Rasulnya. Maka dengan nama Allah yang maha pemurah, lagi pengasih, Dewan Negeri ini dibuka. Ya Allah, yang bersifat maha hikmat, limpah keadilan, yang menanggungkan kewajipan ke atas raja dan ahli majlis pemasyaratan bagi mentadbir muslihat masyarakat pergaulan, mudah-mudahan sentosa aman, makmur, limpah kebahagiaan, meliputi sekalian penduduk negeri Perak Darul Ridwan. Ya Allah, kami sekalian hambamu, yang diperkenan menjadi ahli dewan negeri menyempurnakan kewajipan yang diamanahkan yang terutama bagi negeri Perak Darul Ridwan serta rakyatnya sekalian ya allah berkatmu ke atas kami berhimpun di pohon anugerahkan taufikmu hidayatmu dimohon menyuluh memandukan pada ketika kami berunding menimbang bertukar-tukar fikiran pada segala perkara yang dibentangkan dengan saksama serta berkeamanahan menjunjung perintah dan kebesaranmu mudah-mudahan berlebih-lebih keamanan kemakmuran dan kesejahteraan bagi negeri Perak Darul Ridwan serta penduduknya sekalian Ya Allah dipohonkan doa kami diperkenan Amin Ya Allah seru sekalian alam. perkara yang kedua pengumuman tuan yang dipertua. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Yang berhormat ahli-ahli Dewan Negeri, Ketua atau Wakil Jabatan dan Agensi serta Wakil Media sekalian, sebelum kita memulakan urusan mesyuarat yang selanjutnya, izinkan saya untuk membuat pengumuman. Pertama, berkenaan dengan pematuhan prosedur operasi standard SOP berkaitan langkah kawalan pencegahan COVID-19. Alhamdulillah, secara keseluruhannya dapat dilihat semua pihak telah memberi kerjasama yang baik dalam mematuhi SOP yang berkaitan pada persidangan semalam hari Rabu 16 Disember 2020. Justru itu, saya mengharapkan kerjasama baik dalam pematuhan SOP ini akan dapat diteruskan pada persidangan hari ini. Perkara yang kedua berkenaan dengan soalan lisan, sekali lagi kesemua jawapan soalan lisan yang telah dikemukakan oleh ahli-ahli yang berhormat pada persidangan hari ini 17 Disember 2020 akan dijawab secara jawapan bertulis Ianya adalah selaras dengan perintah tetap 22 kurungan 3. Sekian terima kasih. Perkara yang ketiga, membawa rang undang-undang, enakmen perbekalan 2021 dan usul kumpulan wang pembangunan 2021. Ahli-ahli yang berhormat, masalahnya sekarang adalah rang undang-undang yang bernama Suatu enakmen bagi menggunakan sejumlah wang daripada kumpulan wang disatukan untuk perkhidmatan bagi tahun 2021 dan bagi memperuntukkan jumlah wang itu untuk perkhidmatan bagi tahun itu. Dibaca bagi kali yang kedua dan usul kumpulan wang pembangunan 2021 yang berbunyi bahawa butir-butir yang ditetapkan dalam penyata yang dibentangkan sebagai Kertas Dewan Bilangan 29 Palang 2020, adalah dengan ini diumumkan menjadi tujuan yang mana akta kumpulan wang pembangunan 1966 boleh digunakan. Bahawa perbelanjaan sejumlah wang sebanyak 430 juta ringgit yang ditujukan dalam penyata tersebut adalah dengan ini diluluskan bagi tahun 2021. Seterusnya jumlah wang yang ditunjukkan berhadapan dengan tiap-tiap butir yang dalam penyata itu adalah dengan ini diperuntukkan bagi maksud-maksud yang ditetapkan dan telah disokong. Sekarang masalah ini dibuka kepada dewan untuk dibahaskan. Seramai 12 ahli yang akan berbahas. Masa yang diperuntukkan bagi sesi perbahasan oleh penyokong kerajaan dan ketua pembangkang adalah selama 30 minit setiap seorang. Manakala masa yang diperuntukkan bagi sesi perbahasan ahli adalah selama 15 minit seorang. Saya berharap tempoh masa yang telah ditetapkan ini dapat dipatuhi serta digunakan dengan baik, dengan penuh rasa uh, kewibawaan, dengan penuh rasa keadilan, dengan penuh rasa kasih kepada negeri dan rakyat dan juga dengan penuh rasa amanah. Sehubungan so, dengan itu, untuk menyeringi perbahasan pada hari ini, saya suka nak menyampaikan uh, beberapa angka pantun. Yang pertamanya, hijau menguning padi di sawah, tunduk berisi bagai nak rebah. Pendirian kukuh tidak goyah, menghadapi cabaran tidak gelabah. Berdayung mudik ke Kuala Sepat, kolik bocor dikawihi juga. Kalau menimbang sama berat, kalau mengukur sama tepat. Dan untuk mengasihi rakyat dan negeri dalam perbahasan pada hari ini, duduk jebat bersila panggung, satu pembela paling terulung. Karam di laut jadi pelampung, lumpuh di darat jadi pendukung. Ahli-ahli Yang Berhormat sekalian, dengan itu saya mempersilakan pembahasan pertama ahli Yang Berhormat daripada DUN Selincing. Dipersilakan. Terima kasih Datuk yang diputar dewan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin wa alaihi alihi wa ajmain. Datuk yang dipertua Dewan, Yang Amat Berhormat, Datuk Sarani Muhammad, Menteri Besar Perak Darul Dewan, Barisan Esko, semua YB-YB, semua ketua-ketua jabatan, wartawan, petugas Dewan, anggota keselamatan, Sidang Dewan yang berada di dalam Dewan dan juga yang berada di luar Dewan dan terismewa untuk warga Selinsing dan rakyat Perak khususnya. Datuk yang dipetua, patik menyujung kasih ke bawah Duli Paduka Seri Sultan Perak kerana telah berjaya menyelesaikan kemelut politik yang sudah pasti sebelum ini Rakyat di negeri Perak berasa resah gelisah. Dengan kebijaksanaan dan kehebatan tuanku, tuanku dapat menyelesaikan segala yang berlaku dan akhirnya hari ini Dewan dapat bersidang. Kita semua tahu tuanku diuji dengan beberapa kali tapi akhirnya berjaya diatasi dengan cara berhikmah. hikmah. Nobat Nafiri menyujung duli tandanya daulat Sultan Paduka. Duli tuanku tinggi pekerti teguh menjaga rakyat jelata. Patik menyujung kasih tuanku. Hadis riwayat Ahmad orang Islam itu bersaudara. Tidak boleh menzalimi dan mengkhianati siapa yang menolong saudaranya Nescaya Allah akan menolong sesiapa yang menghilangkan kesusahan orang Islam. Nescaya Allah akan menghilangkan daripadanya kesusahan pada hari kiamat. Islam telah mengajar kita untuk jangan menzalimi. Islam telah mengajar kita untuk jangan mengkhianati. Kita disuruh tolong menolong memudahkan kerja dan jangan menyusahkan orang lain. Kerana kita ini semua bersaudara. Satu yang dipetua. Terlebih dahulu ingin saya panjatkan rasa syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kepada yang amat berhormat Menteri Besar Perak yang baru telah berjaya membentangkan belanjawan yang bertajuk Negeri Perak Darul Ridwan berdaya tahan mampu dan iklu, mampan dan inklusif. Sebanyak 333 muka surat belanjawan itu telah dibentangkan oleh Yang Amat Berhormat Menteri Besar yang baru. Kita semua tahu bahawa Dewan telah mencipta sejarah di negeri Perak. Semua ahli Dewan yang hadir telah memberi sokongan yang padu kepada yang amat berhormat Menteri Besar yang kita sama-sama saksikan pada tarikh 16 hari bulan 12 2020 semua yang berhormat bangun menyatakan sokongan kepada yang amat berhormat bagi belanjawan yang telah dibaca. Ini memperlihatkan solidariti kita kita meletakkan martabat atau keutamaan rakyat lebih daripada segala-galanya. Sudah pasti rakyat di luar gembira bangga melihat ahli politik yang berlainan parti. kini boleh duduk senada dan seirama segala galanya mungkin kata kumpulan Hedwin Syabas dan tahniah ini tentulah kita perlu melahirkan oleh itu Apalah sudi kiranya kita memberi satu tepukan kepada yang amat berhormat Menteri Besar kita yang baru. Yang dipetua, yang yang dipetua dengan penuh keyakinan. Hari ini selinsing menyokong pembentangan belanjawan 2021 yang pada hemat selinsing merangkumi secara keseluruhan holistiknya bagi membantu rakyat. Sokongan sebulat suara yang telah ditunjukkan adalah satu manifestasi bahawa kapten kapal yang telah kita bersama-sama bersetuju untuk berlayar menuju ke cita-cita untuk membaktu rakyat ini telah kita sokong dan insya-Allah kapten kapal ini akan membawa ke satu pulau-pulau yang setiap ke satu pulau yang diciptakan oleh semua ahli dewan dan juga rakyat. Belanjawan ini amat bersesuaian, tepat dan kena pada masanya. Sempena isu ataupun kebetulan malapetaka isu pandemik COVID-19 ini, kita perlu bijaksana menanganinya dan akhirnya sekiranya kita bersama-sama untuk memastikan belanjawan ini dapat kita turunkan kepada rakyat, tentulah Covid-19 ini sikit sebanyak akan kita hindari dan kita minta dapat kita doa-doa semoga ia dapat uh, ditamatkan. Sokongan padu kepada Yang Amat Berhormat Kerajaan Negeri Perak ini merupakan satu tangkai azimat yang mana rakyat di bawah sudah letih, layu dan terkulai kerana memikirkan permasalahan belanjawan ini hari ini belanjawan merupakan satu suplemen yang sudah pasti dinanti-nantikan oleh rakyat timbalan yang timbalan speaker ha datuk speaker datuk secara rumusannya belanjawan pada kali ini adalah merangkumi pelbagai aspek menyentuh semua segenap lapisan masyarakat dalam segemua bidang yang telah disentuh. Antaranya prasarana, aspek perumahan, industri asas tani, alam sekitar, siar Islam, pendidikan modal insan, pembangunan sosial, belia dan sukan, pelancongan, takbir urus, pengangkutan awam, hal ehwal bukan Islam, geran kepada agensi, lain-lain termasuk juga bonus kepada kaki tangan. Ini satu gambaran bahawa belanjawan ini merupakan satu belanjawan rakyat yang insya Allah akan dirasai dan dinikmati oleh rakyat. Timbalan Speaker yang amat berhormat Menteri Besar memaparkan kepada kita satu politik norma baru. Berfikir di luar kota. Memahami denyutan hati rakyat di bawah sana. Bahkan beliau juga boleh saya garapkan bersesuaian dengan hadis yang saya baca tadi bahawa beliau Muhammad Hami tentang bagaimana untuk menegakkan keadilan jangan menzalimi dan beliau ingin bekerja bersama-sama selari dengan corak pemimpin-pemimpin Islam. Oleh sebab itu saya merekamkan ucapan tahniah dan syabas apabila yang amat berhormat mengumumkan peruntukan kepada ahli dewan sebanyak 200 ribu kepada kita semua untuk membantu rakyat dulu kita tahu kita masih berada di kepompong lama dalam pemikiran lama sehingga kita lupa bahawa rakyat di sana, rakyat di bawah, rakyat di kawasan dizalimi sekiranya satu kerajaan memerintah maka pembangkang akan dizalimi saya tidak mengatakan mana-mana pihak tetapi budaya ini telah dipecahkan oleh yang amat berhormat maka mimpi kita sudah menjadi realiti pakai samping berbaju kedah gadis jelita berkain belah kalau pemimpin adillah sudah Sokonglah kita tanpa bermadah masa ini kita bersatu untuk menyokong keputusan yang berhormat wabi-wabi dan juga pembangkang untuk hadir ataupun boleh menghadiri ke pejabat daerah melalui mesyuarat majlis tindakan daerah mesyuarat fokus mesyuarat bencana alam dan sebagainya merupakan satu politik norma baru dan kita hari ini melakar satu sejarah baru dan insya Allah rakyat ingin melihat inilah belanjawan yang membolehkan rakyat untuk membantu. Sila. Terima kasih Selinsing. Boleh tak Selinsing setuju kalau saya cadangkan dalam peruntukan semua adun menjadi ahli kepada JKTD ali kepada fokus EJK itu dan sebagainya diluaskan kepada EJK JKPTD juga iaitu kuasa tanah daerah. Terima kasih. Terima kasih. Uh, saya berpendapat itu adalah hak kepada Yang Amat Berhormat melihat kepada apa yang berlaku dalam kuangan dan sebagainya atau dalam bidang tugas. Tetapi sudah pasti pembaharuan ini baik dan kita bersetuju atau kita menyerahkan kepada yang amat berhormat untuk memikirkannya. Tentu Speaker, berbalik kepada persoalan bajet, kita ingin menyentuh rana yang telah diberi peruntukan 290.4 juta di mana JKR telah menerima 169.8 juta dengan 79.8 juta mengurus 90 juta adalah pembangunan infrastruktur. Peruntukan ini uh, minta laluan. Ya, sila. Uh, terima kasih timbalan uh, speaker dan juga selisih. Uh, setuju ke selisih uh, selain daripada pembaharuan yang dibuat oleh Yang Amat Berhormat. Ada satu cadangan yang saya ingin kemukakan juga supaya uh, ia menjadi relevan kepada semua baik di pihak kerajaan ataupun pembangkang iaitu membenarkan dewan-dewan eh, uh, awam orang ramai ataupun agensi kerajaan seperti mali pameran dan sebagainya digunakan oleh parti-parti politik un un hanya untuk sewa dan mengadakan aktiviti mungkin sehari ataupun dua hari dan memberi pembayaran. So kalau ini boleh dilaksanakan tidaklah uh, kerana saya berperasakan untuk mencari pendapatan kepada agensi kerajaan dan pihak kerajaan ia juga harus dibenarkan dalam konteks untuk uh, uh, mencari uh, tambahan income kepada pihak kerajaan dan memberi laluan kepada parti politik untuk selain menggunakan hotel dan sebagainya. Terima kasih. Uh, pada terima kasih kepada yang mencelah. Um, Jadi saya berpendapat sekiranya ia boleh mendatangkan satu hasil kepada kerajaan dan boleh memberi uh, kemudahan serta manfaat kepada rakyat maka kita sebenarnya adalah pejuang rakyat. Jadi sudah pasti kita rasa pandangan itu boleh di dimasukkan sebagai satu perancangan pada masa akan datang. Terima kasih. Izinkan saya meneruskan mengenai isu jalan-jalan, jambatan longkang dan lain-lain yang rosak sudah pasti dapat diteruskan pelasarana kerana JKR berada di belakang kita untuk membantu. Cuma saya ingin menyentuh kalau di tol Alopongsu yang ada uh, telah dibina adalah lebih baik kita membina satu laluan yang lebih besar bagi memudahkan kenderaan yang ingin nak masuk sangat tetapi jalannya agak kecil. Kehilangan berbilion-bilion ringgit ini adalah antara hasil kita mengimport produk anggur makanan. Jadi kita dapat negeri Perak mempunyai tanah yang begitu banyak. Sudah pasti saya teringat akan idea yang amat berhormat satu ketika dahulu. Beliau telah mencadangkan idea program kebun kebun program kebun dapur kita. Program ini pada saya perlu diberi nafas baru kerana kita mesti menggunakan setiap inci tanah yang ada di daerah kita di kawasan rumah kita di kampung kita bagi memastikan bahawa tanam apa yang dimakan kalau lebih boleh dijual hashtag yang amat berhormat masa beliau menjadi esko dahulu boleh kita angkat sebagai satu idea yang perlu diberi nafas baru ketupat pulut tidak berinti hendak dirasa di bawah titi ketika hidup telah berbakti supaya jasa selalu diingati diingati. Isu pelaburan, pengkapan yang amat berhormat menteri besar menyatakan bahawa beliau memberi fokus-fokus utama iaitu menyediakan satu tapak yang berkualiti bukan memantingkan kuantiti. Saya sangat bersetuju kerana kita dapati kadang-kadang kita sebut revolusi industri 4.0 tetapi gah begitu saja bila orang nak meminang kononnya anak kita ni cantik molek orang pergi kita tak solek orang pun tak teringin oleh sebab itu tuan-tuan apa yang semua YB YB saya mencadangkan bahawa pembinaan pusat-pusat pelaburan tapak-tapak pelaburan ini perlu diberi nafas baru dengan penyediaan infrastruktur yang lengkap ada jalan air, api, jalur lebarnya, maka kalau kita solek ...anak dara kita yang tentu sudah cantik ini... ...tentu cepat dipinang orang. Jadi saya mencadangkan agar... ...kata-kata yang Mak Bumat memberi fokus... ...untuk tapak industri secara berfokus ini... ...biarlah ianya diberi satu nafas baru... ...dengan kerajaan negeri sendiri... ...menyediakan tapak industri yang lengkap... ...untuk menarik pelabur untuk datang. Selising. Ya. Saya tertarik dengan selisih... Uh berbincangkan tentang tapak industri tersedia. Kita maklum bahawa di negeri Perak ini terdapat hanya beberapa lokasi yang menjadi tumpuan oleh pihak kerajaan. Adakah Sing setuju? Maknanya tapak industri terbina ini di, diwujudkan di semua parlimen, di semua dun supaya ia memberi peluang kepada industri-industri tempatan dapat dibangunkan di kawasan-kawasan tersebut selain kerajaan menumpukan di kawasan-kawasan tertentu saja. Terima kasih. Baik, dipendekkan cerita saya setuju dan kerajaan negeri membuat kajian kalau difikirkan sesuai silakan. Baik, saya izinkan saya hari ini banyak sikit ni eh, untuk memberi. Tumpuan kepada Silver Valley membentuk penjenamaan semula dalam apa industri saya rasa satu tindakan yang baik di mana kita dapat lihat sudah pasti akan berlaku pertumbuhan ekonomi akan berlakunya penaik tarafkan penjenaan baru tapak-tapak seperti Silver Valley ini dan juga Perak pasti menyediakan satu kawasan tapak yang kondusif. Dari aspek pelancongan, kita dapati 3 hingga 5 juta akan di, dianggarkan pada 2021 dengan peruntukan 25.9 juta untuk pemulihan dan memaksimalkan potensi industri pelancongan saya yakin ada yang terkesan akan mendapat manfaat akan peruntukan yang agak besar ini seperti contoh pelancaran geotourist watch geotourist vouchers eh voucher sorry sorry voucher sedikit sebanyak dapat membantu ekonomi dan pelancongan pelancongan domestik faktor keselamatan Pelancongan juga mesti diberi perhatian. Contoh kerajaan memberi RM10,000 secara one-off kepada NGO juga langkah yang terbaik. Sehingga pemandu pelancong pun juga dibela. Inilah juga yang dikatakan kerajaan pelanjawan membantu rakyat. Sri ingin membuat sedikit teguran kepada GLC-GLC. Eh, hey, tak maaf. Silakan. Tak tengok saya nak bagi panas sikit <coughs> malam yang dipertua saya mohon untuk mencelah iaitu saya, apabila pembentang membincangkan tentang pelancongan pada pandangan kita, pelancongan adalah merupakan salah satu bidang yang sangat penting kepada negeri Perak dan negeri Perak mempunyai segala potensi dalam bidang pelancongan dan pernah satu ketika, negeri Perak telah mencatat 9 tahun berturut-turut dalam sektor pelancongan domestik yang tertinggi dalam negara. Maka potensi itu tentunya besar yang ada dalam negara kita. Apakah pihak selinsing bersetuju bahawa setiap daerah dalam negeri Perak kita ini perlu dibangunkan, dirancangkan dengan sebaik-baiknya agar potensi di setiap daerah itu dapat dimunculkan seperti mana di kawasan Kuala Sepetang, di kawasan Selinsing sendiri yang mempunyai potensi-potensi yang cukup besar. Kuala Gula sebagai contoh adalah satu potensi yang sangat-sangat besar. Kuala Sepetang satu lagi antara contoh yang paling besar dan begitu juga di kawasan-kawasan yang lain dalam negeri Perak kita. Terima kasih Pangko kerana mencelah mempunyai idea dan juga saya yakin segala idea dan pantangan yang yang ditujukan kepada pihak kerajaan terutama di bawah kepimpinan yang amat berhormat Menteri Besar baru yang menegakkan keadilan. Jadi sudah pastilah di setiap di setiap apa uh, ahli Dewan Undangan -undang Negeri itu didirikan satu pusat pelancongan maka Kuala Selinsing sangat-sangat bersetuju. Minta laluan. Boleh Masuk. saya saya bagi satu lah. Pendek sikitlah, Saya banyak sikit lah. Sila. Sila. Sikit Semua mulai. Saya, saya ingin nak menyambut apakah yang dicarangkan oleh yang um, berhormat pangkau uh, tadi. <coughs> uh, sebagai uh, mantan exco yang memegang uh, jawatan popular pelancongan, saya mendapati bahawa uh, masalah uh, kenapa di kawasan uh, khususnya di luar bandar ataupun tempat-tempat yang berpotensi tapi tidak uh, dibangunkan sebagai tempat pelancongan yang uh, giat aktivitinya antara punca core issue dari segi struktur adalah uh, setiap uh, PBT uh, tidak uh, dapat merancangkan uh, aktiviti aktiviti ataupun perancangan aktiviti pelancongan secara uh, holistik dan uh, jangka panjang. Sebab core business setiap PBT adalah untuk mengurus takbirkan hal-hal yang tidak berkaitan langsung dengan pelancongan. Namun ada beberapa PBT yang memang giat seperti Taiping, seperti Ipo, Selama dan sebagainya. Oleh itu saya ingin mohon selinsing pandangan anda supaya kita boleh jalankan jawatan kuasa khas ataupun tetap dalam setiap PBT itu harus diwujudkan supaya ni bisnes business PBT itu boleh beralih sedikit kongsi sedikit sumber-sumber ada lantikan jawatan tetap untuk menjaga uh, hal ataupun aktiviti pelancongan. Sekian. Saya setuju Abi. Tak ada masalah cadangan yang baik. Uh, seterusnya, Timbalan Speaker Peranan JLC ini kita tahu mempunyai matlamat untuk membantu rakyat mengumpul dana dan membela rakyat. Tapi kadang-kadang kita tengok JLC ada setengahnya. Di Kauteri tidak dapat membantu dengan dengan matlamat yang asal. Walau bagaimanapun saya merakamkan tahniah kepada SEDC yang telah berjaya mengorak langkah, membina satu rangkaian perniagaan yang pelbagai. Kerana kita dapati ada usaha di kawasan-kawasan daerah tertentu untuk menjayakan program satu produk satu daerah ini di merata tempat. Jadi saya silakan Jamalan ulu ini durian. Terima kasih. Jamalan yang betul. Saya ni bukan boleh sebut nama SDCI ni. Kalau SDCI ni saya kena banggona. Sebenarnya saya nak ucapkan terima kasih kepada SDCI kerana telah banyak membantu di kawasan saya, terutama sekali di dalam kawasan Dun Kuala Hulu kerana yang kita sedia maklum seperti Seng, Seng sebut tadi SDC sekarang sedang memikirkan, saya melihat sebagai contoh di Kuala Hulu, ada kawasan-kawasan yang tidak bersesuaian untuk ditanam dengan getah yang telah SDC tukarkan kepada tanaman durian musangking dan uh, dalam program yang paling terbaru ni, saya dipahamkan ACDC dalam perancangan untuk menanam lebih daripada 2,000 ekar. 2,000 ekar tanaman uh, musangking, musang king, pokok durian musang king di Pekalah Hulu. Jadi saya ucapkan tanya kepada ACDC, itu yang pertama. Yang kedua saya ucapkan terima kasih kepada ACDC kerana sing ada sebut. JSC-JSC yang kurang membantu. Di Dun-Dun. Ha, tetapi perbezaan sikit di SDC ini bagi saya, kalau di Dun, kalau Hulu ini dia amat-amat membantu. Kerana baru-baru ini pun SDC ada membuat program untuk uh, memberi anak-anak uh, pokok ha, uh, Durian Musang King kepada penduduk-penduduk di sekitar Dun, kalau Hulu yang melibatkan lebih daripada 2,000 pokok. Ha, jadi bagi saya ini adalah satu bantuan yang terbaik kepada pekebun-pekebun kecil. Yang ketiganya saya nak ucapkan terima kasih juga kepada SRCC kerana telah menyelesaikan satu uh, masalah yang telah timbul di pengusaha-pengusaha oh, kebun. Boleh ringkaskan sikit. Cepat sikit. Okey okey okey. Terima kasih kepada SRCC kerana telah menyelesaikan Masalah ni begitu lama. Lebih kurang lebih daripada 10 tahun, pengusaha-pengusaha tanah di atas tanah SDC yang kita tidak dapat jalan penyelesaian Tetapi pada tahun ini, dengan bantuan kerajaan negeri, dapat menyelesaikan lebih daripada 200 pengusaha-pengusaha tanah di, di atas tanah SDC kerana itu yang diminta okey oleh sikit-sikit sikit Sikit lagi, sikit lagi. Silakan, teruskan. Yang diminta, so saya ucapkan terima kasih kepada SDC kerana masalah ha, tanah Penjelasan itu tu telah tu dapat saya diselesaikan. Di dalam program yang telah dibuat pada 4 Disember lalu, dalam program penyerahan hak milik dan notis 5A kerajaan negeri yang melibatkan lebih daripada 3,000 penerima. Ha, jadi di dalam program itu, masyarakat Kalahuru ucapkan terima kasih kepada SDC dan ah, kerajaan negeri kerana telah menyelesaikan ah, hak milik-hak milik yang telah okay, tertanggung lama di Bukal Terima kasih. Okay. Shing sing Sing, Sing Sing, sebentar. Shing sing Sih, saya, saya tak bagi. Ya, lah. ya, Shing Shing. Shing. Shing Shing. Okay, okay. Sing Sing. Kontok je? Sing Sing. Kontok okay, okay. je? Pasal... Bukit Candan, Bukit Candan. Kejap sebentar. Uh, masa uh, yang ada pada pembahas uh, kita hanya baki lima minit. Lima minit? Lima oh. minit. Banyak lagi. Okay. Baik uh, terima kasih. Jadi kita teruskan saya tidak, tidak pada Candan. Apa-apa lagi celahan kerana ke? kalau kita terlampau baik kita beri uh, kita beri betis, nak paha kita beri paha. Jadi kita terima kasih kepada Candan. Ambo terima kasih. Wey. Tadi kau okay. nak tanya. <laughs> Jadi apabila GAC pembina keuntungan sudah pasti rakyat mendapat keuntungan dan akhirnya bonus dapat kepada penjawat awam. Jadi kita ucapkan terima kasih kepada Menteri Besar atau Belanjawan yang dulu juga kepada Menteri Besar kerana telah pun memberi uh, RM1,000 kepada penjawat awam di negeri Perak. Tahniah. Dan seterusnya adalah isu mengenai GPKK. GPKK ini pun satu masalah yang saya tengok uh, ada masalahnya di kampung-kampung yang amat berhormat. Kerana JPKK ini ada tiga orang nak melaksanakan uh, tugas yang begitu. Timbalan Yang Dipertua. Sikit ya. saja nak sikit je cuma nak betulkan. Betul, bukan se dah. bukan seribu, sebulan gaji kepada penjawat awam. Oh, sorry. Kesian Depo. Oh, terima kasih, terima kasih. Nak cepat ni kalut sikit. Ha, uh, pasal dah tinggal lima minit. Ah, uh, tak nak bagi orang tiga masuk. Tiga minit. Tapi tiga terima minit. kasih kepada yang... Saya nak cakap sikit. Slow Baik, sikit. Untuk JPKK Taduang. saya mencadangkan semoga ada satu metode pendekatan baru di mana membina seorang ketua yang boleh mengorganisasikan. Bukan tiga orang yang perlu mentadbir kampung dan akhirnya orang kampung pening. Seterusnya, ini yang saya tunggu-tunggu. Jalur lebar. Pendidikan di musim covid ini ada PDPR. Pengajian dan pembelajaran di rumah. Pelajar memerlukan smartphone. Mereka kadang-kadang ada keluarga yang anaknya ramai lima orang memerlukan smartphone. Kadang-kadang tak dapat mampu membeli smartphone. Jadi sudah tentu kerajaan perlu memikirkan kerana pendidikan tidak ada kompromi bagi selinsing. Sistem jalur lebar sudah pasti perlu kita pertingkatkan. Sekarang ini kita ada Google Meet, Zoom, Skype dan sebagainya. Jadi saya merakamkan tahniah kepada Esko Bota yang telah melancarkan permohonan yang banyak dengan saya dapati ada 105 pencawang yang didirikan di seluruh negeri Perak. Saya ataupun selinsing merakamkan terima kasih tapi saya nak bagi tahu tak berapa kenalah dekat rumah saya. Tak apalah itu kepentingan peribadi. Apakan daya kita uh, menyatakan pandangan tapi bila ditanya Esko kata ada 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 macam kita. Jadi saya harap Esko ni dapat meneruskan dan terus memberi satu perkhidmatan yang baik khususnya kepada senising Kata orang, petang berlalu singgah di macam mentari bersinar cuaca tenang. Kalau itu apa diucap, hamba mendengar terasa tenang. Terima kasih kepada uh, mantan MB lama yang telah juga meluluskan permohonan saya. Dahulu 500 500 ribu dan juga meluluskan masjid dan surau. Jadi orang berbudi kita berhasil. Jadi kita harap uh, pada yang amat berhormat telah pasti akan melihat lagi banyak pembangunan di serata tempat. Kerajaan Okey, sini boleh, boleh minta minta ni pujian sebab saya nak bagi ucapan Menyujung uh, menjunjung kasih tuanku. Okey, seminit. Tuanku, tuanku. Okey. Tenang eh? Baik. Kerajaan Perak ni mempunyai yang amat berhormat, ada dua mantan yang yang amat berhormat. Jadi sudah pasti kita ada esko akan pasti memacu kerajaan Negeri Perak dengan lebih baik. Sebagai rakyat Negeri Perak, uh, Timbalan Speaker, Duli Yang Maha Mulia Paduka Sri Sultan Herak, Patik ingin melapaskan pantun kepada tuanku Bukan kerja sebarang kerja Gagah hulu balang panglima berempat Bukan raja sebarang raja Raja penyayang bijak berdaulat Patik menyudung kasih tuanku Izinkan saya setengah minit Untuk membawa suara orang selinsing Suara orang selinsing antaranya ialah saya tadi mendengar JKR memberi peruntukan yang begitu banyak jadi sudah pasti di Selinsing disimpan tiga Selinsing itu bolehlah dibina trafik light yang amat memerlukan di kawasan itu. Dan juga perlulah diberi sedikit uh, peningkatan peruntukan khususnya kepada IADA di Krian dan juga GPS kerana dua agensi ini akan membela penduduk-penduduk dan juga pesawah-pesawah di kawasan saya. Saya rasa itu saja yang ingin saya uh, yang ingin saya sampaikan. Saya mewakili rakyat Sinsing menyunjung kasih dan merakamkan tahniah dan syabas kepada Yang Amat Berhormat Menteri Besar Seri Sing, Sing mohon menyokong. Terima kasih kepada Sinsing dengan menggunakan masa selama 30 minit. Uh, seterusnya uh, yang berhormat sekalian kita menjemput pembahas yang kedua daripada adun tebing tinggi dan kita akan peruntukkan masa selama juga 30 minit dipersilakan terima kasih tuan dan ketua alim mak sekalian dan tuan-tuan sekalian -tuan -tuan -tuan. uh, izinkan saya tuan dan ketua sebelum uh, menyentuh secara khusus tentang uh, belanjawan 2021 untuk menyebut tiga perkara yang saya fikir penting untuk uh, kita uh, meneliti dan menelaah semula sistem yang telah pun kita laksanakan sejak merdeka selama 63 tahun ini. Dan untuk itu saya ingin uh, menyambung apa yang disebut oleh rakan saya berselinsing tadi untuk merakamkan ucapan junjung kasih kepada Tuanku Yang Mahmulia Paduka Sultan Perak Sultan Nazrin Muizzuddin Shah Ibni Al-Barum Sultan Azlan Shah Al-Maulurah atas kesabaran dan sikap tidak memihak baginda dalam menangani krisis politik Perak yang baru lalu. Sesungguhnya baginda telah menunjukkan kepada kita bagaimana istana harus berperanan dalam kerangka perlembagaan kita khususnya dalam melaksanakan kehendak perkara 16 kurungan 2 Undang-Undang Tubuh Negeri Undang-Undang Tubuh Kerajaan Perak Darul Ridwan bahagian pertama. Hakikatnya ialah bahawa apa yang disebut oleh undang-undang tubuh itu sebagai seorang ahli dewan negeri yang pada timbangan beginda boleh mendapat kepercayaan sebahagian besar ahli, ahli dewan negeri itu tidaklah semudah yang disangka atau yang atau semudah menyebutnya. Saya sendiri secara peribadi ini barangkali suatu dimensi baru. Walaupun saya telah menghabiskan 25 tahun sebahagian umur saya di universiti jadi apa yang berlaku menunjukkan bahawa ada lagi sisi-sisi yang kita tidak nampak dalam peruntukan undang-undang tubuh kita. Tuan yang betul, inilah barangkali apa yang diungkapkan sebagai manifestasi didullah fil ar atau bayangan Allah di muka bumi dalam sistem beraja kita. Apapun, saya melihat inilah keikhlasan dan kerja keras kebawah diri tuanku yang merupakan suatu petanda dan juga bukti bahawa apa yang berlaku di Thailand sebulan, sebulan dua yang lalu tidak sepenuhnya benar tentang sistem beraja kita. Dengan kata lain, masih ada lagi raja-raja yang baik yang keberadaan mereka melancar, memancarkan apa yang disebut dalam ungkapan setengah sarjana sebagai Dillullah fil art tadi ataupun the shadow of God on earth dengan izin. Tidak kurang pentingnya adalah pendekatan yang baginda ambil adalah sesuatu uh, PR yang baik buat sistem beraja kita. Satu berita baik setelah kita menyaksikan apa yang berlaku di Thailand itu dan saya singgung perkara ini oleh kerana yang berhormat uh, Kota Raja ada memangkitkan perkara ini dalam perbahasan di Dewan Rakyat baru-baru ini. Tuan Timbalan yang bertuah, saya ingin juga mengucapkan tahniah kepada yang berhormat Kota Tampan dan Barisan Esko atas pelantikan mereka serta undi percaya yang dizahirkan semalam. Pada ingatan saya inilah kali yang kedua perkara sedemikian berlaku. Sebelum ini kita melihat perkara yang sama pada tahun 1976 di Parlimen apabila Perdana Menteri waktu itu Datuk Usid On yang menggantikan Tun Abdul Razak yang meninggal dunia di London sebagai Perdana Menteri disahkan kedudukan beliau sebagai Perdana Menteri di Dewan Rakyat. Jadi sekali lagi negeri perak darulituan melakarkan sejarah yang penting dalam sistem politik negara. Apa pun tuan-tuan tiwalah yang tua, kami tetap di sini. Kami tidak akan melompat. Kita istikamah dengan perjuangan kita. Kami adalah dengan izin prinsipal opposition dan harus jangan dilupakan bahawa pemangkang juga adalah sebahagian daripada sistem ini. Sebab itu sistem Westminster ataupun demokrasi parlimen yang adversarial sifat ini ini maka timbul ataupun disebut istilah manakala kerajaan adalah his or her majesty's government pembangkang adalah his or her majesty's loyal opposition kita ada peranan dan harus jangan dilupakan bahawa pengiktirafan ke atas kedudukan ketua pembangkang dan juga pengurusi jawatan kuasa kira-kira awam PAC bermula dari Manifesto Pakatan Rakyat khususnya di Pulau Pinang dan di Selangor mulai 2008. Tuan Timbalan yang Pertua, saya ingin juga mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan tahniah kepada yang hormat Datuk Speaker kita, walaupun beliau tidak ada sekarang. Yang menempuh sejarah membenarkan undi um, percaya dikemukakan di dalam Dewan ini. Bagi saya, kesediaan dan keterbukaan uh, Tuan Yang Dipertua begitu terserlah apabila hal yang sama tidak dapat dilakukan di Dewan Rakyat dalam Parlimen Malaysia. Tidak syak lagi kesediaan Tuan Yang Dipertua adalah suatu yang amat signifikan kerana krisis politik yang berlaku di Perak pada 2020 ini tidak sama dengan apa yang berlaku di Selangor pada, pada tahun 1976 dan di Kelantan pada 1977. Jadi sebenarnya walaupun Perak diletakkan pada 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 insiden yang ketiga dalam dalam pertukaran kerajaan secara undi tidak percaya tetapi kalau kita perhatikan secara halus apa yang berlaku di Selangor pada tahun 1976 melibatkan Menteri Besar Datuk Harun Idris dan di, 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 di Kelantan pada tahun 1977 melibatkan Datuk Muhammad Nasir adalah merupakan krisis dalaman parti dan ini berbeza dengan apa yang berlaku di Perak dan sebab itulah saya melihat peranan dan juga keterbukaan yang ditunjukkan oleh Tuan Yang Dipertua Dewan Negeri ini amat penting dan perlu dihargai. Dalam pandai itu juga saya ingin juga mencatatkan atau menyebutkan di sini bahawa kejatuhan kerajaan melalui unsur percaya bukan suatu yang lumrah di dunia Westminster. Kebanyakan kebanyakan kerajaan memilih untuk menukar ketua kerajaan melalui sistem ataupun saluran parti. Di United Kingdom sendiri pun pada kurun yang lalu hmm. hanya dua kali kejadian seperti berlaku, ke, kejadian itu berlaku iaitu ketika Perdana Menteri Ramsay MacDonald pada tahun 1924 dan James Callaghan pada tahun 1979. Di Malaysia sendiri kejadian seperti itu hanya dua kali berlaku dan seperti yang kita katakan tadi kejadian yang berlaku di Perak lain ataupun uh, special sifatnya dengan izin. Dengan sebab itu tuan-tuan apa teman, uh, yang dipertua uh, saya ingin uh, merakamkan perkara ini oleh kerana ini satu perkara yang penting dan saya ingin juga menyebutkan bahawa uh, apa yang di apa yang berlaku di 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 parlimen itu sebenarnya adalah satu perkara yang tidak begitu tepat oleh kerana pada hakikatnya dewan adalah pemilik kerajaan sebab itu kita ada pelbagai doktrin dalam sistem kita yang menekankan betapa kerajaan yang ada itu harus bertanggungjawab kepada dewan. Uh, saya ingin menyebutkan juga bahawa sistem kerajaan kita berbeza dengan kerajaan yang ada di mereka syarikat yang dipilih secara terus melalui perancang presiden. Tuan yang Pertua, saya harus menyatakan saya merasa terkesan dan suka cita. Apabila yang amat berhormat aku tetampan memulakan pembentangan belanjawan 2021 dengan menyebut mafhum surah Ali Imran 76 dan juga menutup pembentangan beliau dengan memetik mafhum ayat 48 surah Al-Maidah. Kalau kita perhatikan apa yang tema yang disentung ataupun disinggung oleh kedua-dua ayat tersebut ialah di sana Allah Taala meminta kita bersabar dan juga menumpukan kepada berbuat kebaikan walaupun ada perbezaan. Dan uh, inilah yang saya fikir harus kita raikan ya, dengan apa yang disebut sebagai Fashtabikul Khairat dalam uh, surah uh, Al-Ma'idah itu. Uh, dan kepada kita ini sangat penting oleh kerana orang politik banyak berjanji. Dan uh, seruan beliau, ingatan beliau bahawa kita harus menunaikan hak ya, kepada mereka yang berhak adalah sangat penting. Dan kita berasa lega dengan uh, Pengumuman dan, beras, dan ingin mengucapkan terima kasih di atas peruntukan 200000 untuk semua 59 don di seluruh negeri Perak. Apa yang diumumkan oleh yang berhormat Kota Tampan seperti yang kita maklum adalah satu sejarah, sesuatu yang belum berlaku sebelum ini dan ini saya harapkan akan menjadi suatu permulaan kepada uh, ara, ataupun era politik matang di negara kita. Uh, saya tertarik dengan apa yang disebut ataupun disebut uh, yang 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 dinyatakan oleh yang Mok berhormat dalam uh, pembentangan beliau mengenai Maris dan kita mengharapkan uh, supaya kali ini kita dapat melihat sesuatu yang lebih terus dan informatif dapat dilakukan mengenai perkara ini, khususnya yang melibatkan peranan dan dengan pihak-pihak tertentu seperti PBT dan juga kontraktor-kontraktor Putra. Saya yakin ada sesuatu yang boleh dilakukan oleh pentadbiran baru di sisi undang-undang untuk memperbetulkan apa yang berlaku sebelum ini dan kita mengharapkan sesuatu yang melegakan mengenai perkara ini oleh kerana peruntukan yang dijangka akan diterima daripada kerajaan persekutuan iaitu sebanyak 550 juta ringgit itu agak besar dan kita mengharapkan supaya ia dapat dibahagikan ataupun ditadbirkan Secara dengan lebih adil dan merata uh, Saya tidak perlulah menyebut betapa kita Sama dalam perkataan harapan ataupun takbiran sekarang Telah sama-sama tahu apa yang berlaku Jadi kita mengharapkan supaya Selepas ini kita tidak lagi mendengar rutan yang sama Tentang uh, segala bujang, holding, puncak dan sebagainya uh, Saya menerima whatsapp subuh tadi daripada rakan saya Aulong yang juga ahli parlimen ...Teluk Intan tentang banjir yang berlaku di Kampung KTM, Taman Merbok, Taman Deseria, Taman Ros yang dilanja dilanda banjir begitu teruk. Tapi alhamdulillah nampaknya kalau kita kalau kita lihat uh, ucapan ini uh, ...yang berhormat ada menyebutkan peruntukan sebanyak 8.5 juta untuk rancangan uh, tempatan banjir Dilarut matang selama Kuala Kangsar, Kinta dan uh, Hulu Perak. Jadi alhamdulillah nampaknya perungutan ataupun keluhan yang disuarakan oleh Aulong telah pun dijawab serta merta dalam uh, dalam dalam pembetungan belanjawan beliau. Dan uh, saya juga berterima kasih kerana kawasan saya di daerah Kinta juga di, di, dimasukkan dalam dalam peruntukan uh, uh, tempatan banjir ini. Tetapi kita harus juga menyadari bahawa masalah banjir ini bukan masalah yang masalah yang harus ataupun yang boleh ditangani secara bercerai-cerai. Ya. Saya akur bahawa masalah ini masalah yang besar yang saya melihat di luar kemampuan kerajaan negeri, hatta kerajaan persekutuan juga saya fikir dengan izin struggling untuk menangani masalah ini dan kita tahu dengan penubuhan kementerian pada satu ketika kementerian Sains yang menangani soal perubahan iklim itu satu perkara yang satu-satu fenomena yang menunjukkan bahawa perkara ini satu perkara yang harus ditangani secara bersepadu, secara integrated, dan ini harus juga dimasukkan, diambil kira dalam perancangan dan sebagainya. Dan kalau kita bicara soal alam sekitar sudah pastilah ia melibatkan soal sikap manusia juga. Jadi kita harus juga mendidik rakyat oleh kerana sebanyak mana pun peruntukan, kalau sikap rakyat masih lagi tidak berubah, maka saya fikir uh, itu tidak akan ke mana mana. Dan kita mengucapkan uh, berasa suka cita oleh kerana di peringkat dunia pun baru-baru ini kita mendengar betapa Presiden baru Amerika syarikat Joe Biden telah pun uh, secara terbuka uh, mengambil sikap yang berbeza daripada Donald Trump sebelum ini dalam soal uh, perubahan iklim ini, dan kita harapkan perubahan itu akan dapat kita rasai dalam masa terdekat. Tuan Timbalan yang betul, sasaran untuk menaikkan produktiviti pengeluaran padi kepada 4.5 tan bagi setiap hektar menjelang 2025 kita alukan berbanding dengan penghasil atau produktiviti sebanyak 3.4 tan yang ada sekarang. Cuma saya ingin bertanya ataupun saya ingin membangkitkan mengapa tidak dibuat ataupun tidak dilihat apa yang berlaku di jiran kita tak jauh iaitu di Skinchan yang saya dipahamkan lebih tinggi daripada 4.5 tan. Saya berterima kasih kepada rakan saya daripada Alau Pengusu yang banyak memberi idea kepada saya tentang uh, ternakan apa ini penalaman pada juga rakan saya daripada Sungai Manik ya dan uh, saya rasa dalam uh, kita merangka belanjawan negeri uh, kebajikan dan juga uh, apa nama itu masalah yang dihadapi oleh petani-petani sangat penting ya oleh kerana mereka telah merupakan pengundi yang bukan kecil bilangan yang dalam sistem kita jadi uh, kalau kita lihat Skincan sebagai contoh mereka telah pun uh, berganjak ke depan lagi dan menjadikan uh, kawasan mereka sebagai ataupun kawasan agro tourism jadi saya fikir kita tak perlu ke Jepun, tak perlu ke Korea, kita ada di sini. Contoh-contoh yang baik dan memang telah pun direkodkan bahawa dalam tempoh 10 tahun kebelakangan ini dan saya fikir Jabatan Pertanian juga akur ataupun maklum dengan perkara ini telah pun mengetahui kebaikan ataupun kelebihan. Ada di sana mungkin teknologi dan juga budaya kerja yang berbeza dengan kawasan-kawasan yang kita sebutkan tadi. Timbalan Yang Kedua saya berasa terkejut dengan apa yang disebut oleh Menteri Kesihatan semalam yang dilaporkan berkata bahawa setakat ini ada 43,000 panggilan memohon bantuan psikologi akibat stres ekoran PKP di bawah pandemik COVID-19. Ini direkodkan dari bulan Mac hingga September tahun ini. Jadi saya tidak melihat ada sebarang uh, peruntukan khusus untuk menangani masalah ini jadi saya mencadangkan supaya sebahagian daripada peruntukan 2.5 juta untuk NGO digunakan untuk perkara ini ini kerana uh, apa yang berlaku di KKM Kementerian Kesihatan Malaysia saya fahamkan uh, panggilan ataupun uh, hotline itu dibuat bersama dengan Mercy Malaysia jadi saya fikir uh, Uh, meskipun tidak ada secara khusus dinyatakan di sini atau di mana-mana tentang pentingnya kita membantu masalah psikologi dan sebagainya apa ni mengenai yang yang timbul berbangkit daripada Covid-19 ini saya fikir ada di sana sini perkara ataupun uh, peruntukan-peruntukan tertentu yang boleh digunakan ataupun uh, peruntukan sebanyak 2 juta di bawah program pendaya upayaan wanita dan kebajikan masyarakat juga boleh digunakan untuk membantu kita menangani masalah emosi yang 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 berbangkit ini. Uh, saya fikir kita semua akur bahawa masalah perceraian dan keganasan domestik meningkat pada zaman ataupun pada ketika pandemik COVID-19 ini. Uh, tidak lupa juga saya rasa uh, peruntukan yang di, di diberikan kepada uh, jabatan agama Islam boleh digunakan ataupun boleh disalurkan untuk menangani uh, masalah ini. Eh uh, Tuan di Malaysia kita akur dengan peruntukan hampir 100 juta bagi pelbagai aspek agama Islam. Dan saya rasa ini merupakan 8.3% daripada keseluruhan peruntukan belanjawan yang dipendekkan oleh Yang Maha Hormat semalam. Apa yang saya ingin bangkitkan ialah supaya perbelanjaan yang sebegini banyak harus dipastikan dapat memenuhi falsafah rahmatan lil alamin, ya. Walaupun saya akur juga bahawa daripada, daripada peruntukan hampir 100 juta itu, hampir 70 juta adalah merupakan belanja mengurus. Uh, saya ingin sebutkan walaupun Menteri yang menyebut uh, rahmatan ilham yang sudah tidak ada, tetapi kita harus sedar bahawa mesej dan pendekanan berkenaan masih ada. Dan itu sebenarnya merupakan sesuatu yang integral daripada ajaran Islam. Dan kita harus ingat bahawa Wah, Duli Tuanku sendiri selaku ketua agama sering menekankan uh, sifat uh, alamiah Islam itu sendiri. Ya. Jadi, perkara ini saya bangkitkan oleh kerana di sana-sini banyak perkara-perkara yang kadang-kadang menimbulkan rasa tidak selesa ataupun stres kita. Sebagai contoh, semalam saya membaca hujah-hujah di Mahkamah Persekutuan di Federal Court ya, yang uh, disebut oleh seorang peguam uh, yang uh, membicarakan kes Uh, mengenai uh, apa nama ini bukan kes Lina Joy ya. Ramai yang berkali terkejut atau terperanjat bila saya sebut kes seperti ini. Ini bukan kes Lina Joy. Dan kes yang dibicarakan itu adalah merupakan satu kes yang pada saya tragik. Dan saya mendapat aduan dan juga makluman kes-kes tertentu dari perak sendiri yang uh, saya fikir uh, tidak selaras dengan anjuran yang di disebutkan oleh uh, kebawah duri tuanku sendiri dalam titah-titah beginda iaitu betapa Islam ini mengutamakan hubungan yang baik, betapa Islam ini menekankan keadilan dan sebagainya. Dan jangan kita melihat kes-kes seperti itu sebagai kes-kes kita dengan mereka. Soal mempertahankan akidah dan sebagainya. Jadi satu, satu perkara yang saya fikir boleh digunakan ya dalam ruangan Ya, saya saya akan bincang kali dengan Yang Makmur Berhormat sendiri sebab ada beberapa kes yang saya fikir sudah berlarutan. Satu kes lebih 10 tahun. Dan saya ingin, saya rasa ini me, me, menggambarkan ataupun meletakkan image tidak baik kepada Islam itu sendiri. Ya. Uh, timbul soalan mengapa kita tak pedulikan mereka waktu mereka susah. Sewaktu mereka nak kahwin, mereka nak mati, baru kita nak berebut dan sebagainya. Jadi satu perkara yang saya fikir harus di, diberikan perhatian. Dan uh, yang amat berhormat sendiri telah pun menunjukkan uh, sikap generous, generous uh, city ataupun uh, begitu besar hati beliau dan saya fikir perkara ini terlalu atau mudah untuk dilakukan. Insyaallah kita akan bincang dalam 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 kesempatan yang lain untuk perkara ini. Uh, timbalan yang kedua saya ingin meneruskan dalam soal uh, pendidikan tinggi yang saya fikir secara kebetulan agak dekat di hati saya dan uh, seperti yang tahun-tahun yang lepas uh, saya, di, uh, saya, saya, saya rasa peruntukan diberikan kepada Universiti Sultan Azlan Shah Uh, tetap pada tahap yang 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 sama. Cuma uh, sewaktu saya berada dalam kerajaan dahulu, saya menerima banyak rumutan dan juga uh, keluhan daripada kaki tangan di situ mengenai soal uh, kenaikan pangkat, soal kontrak perkhidmatan dan juga kes-kes yang dikatakan dikatakan penganiayaan, penganiayaan yang uh, saya sendiri tidak dapat berbuat apa boleh kerana perkara itu di, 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 diletakkan di luar bidang kuasa saya. Tetapi apa yang saya ingin tekankan di sini adalah betapa kita perlu melihat perkara ini oleh kerana uh, USAS adalah merupakan suatu uh, isi pengajian tinggi yang mempunyai potensi untuk dibangunkan. Dan kalau kita mengambil keputusan untuk mengekalkan USAS ini di di, di bawah uh, jagaan kita, kita harus berbuat sesuatu untuk memastikan bahawa kualiti pendidikan di situ uh, menepati benchmark ataupun penanda aras yang ditetapkan. Saya katakan mengapa ataupun sama ada kita mengambil keputusan untuk mengekalkan atau tidak oleh kerana saya mengambil maklum bahawa sewaktu pilihan raya kecil Kuala Kangsar pada 2010 dahulu eh usas telah pun diletakkan ataupun menjadikan isu bahawa dia akan dibawa kepada pentadbiran ataupun diletakkan di bawah pentadbiran kerajaan persekutuan yang bagaimanapun tidak berlaku. Uh, kita tidak menganggap bahawa usas ini satu beban tetapi satu tren ataupun aliran yang berlaku ialah bahawa negeri-negeri uh, men uh, mencari jalan untuk menyerahkan IPT yang mereka ada di bawah kerajaan persekutuan termasuk di negeri jiran kita UNICEF, UNICEF Selangor yang saya difahamkan telah pun juga membuat usaha untuk meletakkan uh, institusi berkenaan di bawah uh, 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 bidang kuasa kerajaan persekutuan oleh kerana seperti yang kita maklum, belanja dan kos untuk mentadbirkan universiti begitu mahal. Dan sekarang ini, dengan adanya ranking universiti ini, ini satu perkara yang lebih menyulitkan kera kerajaan negeri oleh kerana kita tidak dapat menjanjikan bentuk perkhidmatan yang baik seperti mana yang dijanjikan oleh secara perbandingan oleh universiti-universiti di bawah kerajaan pusat. Jadi saya harapkan supaya kami dapat diberikan perhatian. Selain pada itu, uh, isu UNIKL dan Royal College of Medicine Perak juga dibangkitkan kepada saya secara peribadi. Ada yang mengatakan bahawa mereka tidak menerima bonus bertahun-tahun dan kita harapkan supaya perkara ini dapat diberikan perhatian. Saya ingin mengambil kesempatan mengucapkan terima kasih kepada rakan saya daripada Batu Kurau yang yang banyak kali membangkitkan soal ini kepada saya waktu saya dalam kerajaan dahulu tetapi saya rasa sampai sekarang masih lagi belum diberikan perhatian dan saya fikir sebagai satu institusi yang kerajaan negeri ada kepentingan di situ kita harus melihat ataupun kita harus memberikan perhatian begitu juga dengan beberapa IPTS yang lain yang kerajaan negeri ada kepentingan yang saya rasa harus diberikan perhatian juga oleh kerana kita harus tidak melupakan bahawa salah satu perkara yang boleh membangunkan negeri Perak ini ialah uh, institusi pendidikan dan kita telah pun terkenal dengan institusi yang ada seperti uh, UPSI, seperti MCKK dan sebagainya dan uh, keberadaan ataupun kewujudan uh, IPTS seperti ini kalau di, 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 dijaga dengan baik akan dapat menaikkan ataupun menggalakkan sekurang-kurangnya pelancongan secara tidak langsung pada negeri. Dan sebegini satu perkara yang harus dipikirkan secara jangka panjang uh, timbalan jadi ya, saya ingin meneruskan kepada soal uh, kebajikan dan sosial yang uh, terutamanya kepada isu yang uh, secara langsung berkait dengan pandemik uh, COVID-19 ini yang antara perkara yang nampak begitu jelas ialah betapa rapuhnya sistem uh, penyimpanan pengkalan data penduduk dalam satu kawasan yang membolehkan maklumat dan status isi rumah terkini didapati. Jadi perkara ini begitu jelas berlaku ketika ini dan data yang ada selama ini proli uh, secara berkala oleh beberapa agensi seperti Jabatan Kebajikan Masyarakat, Pusat Zakat, Hiasan Perak dan disimpan secara berasingan mengikut keperluan masing-masing. Dan uh, yang menjadi masalah di peringkat akar umbi data ini tidak dikemaskinikan secara sistematik ya, baik di peringkat pejabat pengulu ataupun di kalangan ataupun di pejabat MPKK. Oleh itu seringkali bila ada keperluan dan permintaan bagi tujuan memberi bantuan kebajikan, kita sering berhadapan dengan soal ketepatan ya, uh, maklumat ini. Dan ini menjejaskan kelancaran dan keberkesanan dari segi penyampaian ataupun delivery, delivery perkhidmatan uh, bantuan itu sendiri. Jadi sudah tentu uh, dengan uh, adanya proses yang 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 kita hadapi sekarang yaitu uh, bancian nasional yang sedang dilakukan ini dapat dilihat supaya perkongsian data asas antara jabatan dan agensi yang berkepentingan uh, dapat di, diwujudkan secara berterusan dan menjadi prioriti dalam uh, peruntukan pengurusan. Selain pada itu, uh, saya ingin juga menyentuh soal pembangunan luar bandar dan pinggir bandar oleh kerana saya fikir uh, kita masih lagi belum keluar daripada daripada kotak kemiskinan yang saya fikir bukan satu perkara yang perlu dibanggakan. Tinggi, Jadi uh, masa ada 4 minit lagi. Oh? 4 minit. Empat minit Ya. Masih. Jadi seperti mana yang kita faham pandemik Covid-19 ini menyerang kita dan dia tidak kira masa, tidak kira siapa termasuk mereka yang ditinggal di pinggir bandar, di bandar perkampungan, orang asal dan sebagainya baik para nelayan dan uh, mereka inilah merupakan satu golongan ataupun uh, kelompok yang memerlukan perhatian dan kawalan yang lebih. Kerana akses atau laluan mereka untuk mendapat kemudahan rawatan agak jauh. Mereka tinggal di kawasan-kawasan yang tidak ada tabungan ataupun uh, yang tidak ada uh, kemudahan asas. Dan mereka tidak ada tabungan seperti KWSP untuk diguna seperti sekarang. Jadi kalau orang bercakap soal uh, nak mengeluarkan duit dan sebagainya, apa yang di nak dikeluarkan oleh golongan ini mereka gaji pun tak ada. Jadi kita harapkan supaya uh, perhatian dapat diberikan uh, kepada mereka. Jadi uh, meskipun uh, mungkin tidak ada sesuatu yang khusus, saya fikir di sana sini ada beberapa peruntukan yang boleh disalurkan ataupun di di di, di apa diperincikan dengan lebih baik supaya golongan-golongan yang bangkali uh, uh, terpinggir ataupun terlepas pandang ini dapat diberikan sedikit banyak bantuan dan juga perhatian oleh kita. Jadi uh, tuan Timbalan, Nurtu saya minggu... uh, yang berhormat boleh pinjam 30 saat. Ah, sila. Terima kasih. Silakan. Um, terima kasih, Timbalan speaker, terima kasih yang berhormat. Uh, memandangkan tadi yang berhormat telah menyebut mengenai COVID jadi dan juga bantuan kepada masyarakat di bawah, saya ingin uh, menarik perhatian Dewan ini kepada satu masalah iaitu mereka yang makan gaji harian. Jadi ini berlaku di banyak kawasan terutamanya di belah sana dan di belah sini yang di, di luar bandar. Jadi ramai di antara mereka ni sebenarnya pada waktu Sebelum Covid, mereka ni mencari rezeki secara bermaruah. Mereka menggunakan tenaga, mereka bekerja bergantung pada tenaga sendiri dan sebagainya mencari nafkah. Tapi secara gaji harian, masalah dengan sistem yang kita ada sekarang, termasuk di peringkat federal maupun di peringkat negeri, setiap kali mereka kena buktikan pendapatan mereka ataupun pendapatan mereka semasa sebelum Covid. Jadi untuk mereka yang mencari nafkah secara demikian terutamanya yang kerja kampung contohnya memang tak ada cara untuk mereka membuktikan uh, pendapatan mereka terjejas. Jadi saya harap um, dengan uh, menteri besar baru negeri Perak dapat membawa satu contoh yang baik kepada negeri-negeri lain dan juga kepada peringkat persekutuan untuk mencari satu jalan um, di mana kita dapat membantu mereka yang mencari nafkah secara uh, pendapatan harian Terima kasih dalam boleh, satu bincang, isu yang saya fikir boleh, boleh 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 dibincang. Perswinjing, perswinjing. Ah. Ah atas nada dan isu yang sama yang berhormat dan uh, timbalan speaker, saya ingin juga uh, memetik satu kes yang telah saya temui di kawasan saya berkaitan juga dengan impact COVID yang menjadi dengan izin blind spot dalam urusan, urus takbir dan penyelesaian masalah rakyat. Seorang atuk, umur dia 79 tahun, dia adalah pesakit Alzheimer. 9 bulan yang lepas, dia telah menduduki hospital di Batu Gajah akibat daripada perpecahan atau keretakan vertebrae dia. Benda tu dah sembuh tetapi pada waktu yang sama dia juga pesakit kencing manis. Alzheimer, kencing manis, retaknya vertebrae. dan juga on top of that dengan izin dia juga seorang gelandangan sebab abang yang dia rumah yang diduduki sebelum ini adalah rumah abang dia dan abang dia dah meninggal. Maksudnya bukan saja dia sakit, bukan saja dia miskin, dia tak ada rumah. Dan selepas dia keluar dari hospital, dia dengan apa yang telah diarahkan oleh pesakit tersebut kepada ambulans adalah untuk letak dia di pasar pasir pinji. Dia tidur di depan klinik kesihatan yang berdekatan dengan pasir apa ni pasar pasir pinji dan kami menemui atuk ini di depan klinik setelah beliau telah kencing diri dan dia tak tahu dia nak ke mana dan apabila kita menemui atuk ni kita tanya atuk duduk mana dia oh tak ada saya mau duduk di di pasar saja kerana dia tak ada rumah dan kami terus menghubungi pihak JKM yang memang membantu tetapi dasar yang ada sekarang adalah dalam suasana covid sebab kita tak nak menayakan atau uh, mendedahkan pesakit-pesakit atau mendedahkan penduduk-penduduk rumah jaga warga emas kepada kebarangkalian jangkitnya COVID. Tidak ada pengambilan yang baru akan diambil dalam mana-mana uh, fasiliti warga emas sekarang yang dimiliki atau diurus takbir oleh kerajaan dan yang private dengan swasta pun ada kekangan yang sama. Maka masalahnya kita tak nak tak nak uh, mendedahkan yang sedia ada di dalam fasiliti kerajaan, fasiliti warga emas kebajikan, tak nak mendedahkan mereka kepada jangkitan yang baru. Tapi waktu yang sama, siapa akan jaga golongan ini yang jumlahnya, saya tak ada jumlah yang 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 kukuh, tak ada, tak ada angka tetapi golongan ini tak kecil. Saya harap Uh, mungkin minta pandangan yang berhormat dan juga dalam golongan pihak yang amat berhormat Menteri Besar untuk kita tumpu perhatian dalam proses uh, dalam proses rundingan dasar atau dalam proses uh, membawa kebajikan kepada lebih ramai orang khususnya dalam suasana kena COVID ini untuk kita sama-sama merungkai satu dasar untuk menyelesaikan masalah ini. Minta pandangan yang berhormat. Ya, tuan Yang Tua, sebenarnya istilah pandemik itu pun baru timbul sekarang dikemukakan oleh WHO dan uh, saya fikir tak lama lagi angka kematian seluruh dunia akan mencecah 1.7 juta keseluruhannya tetapi daripada apa yang uh, uh, disebut oleh Jalung dan juga uh, Paspiji tadi uh, pada saya uh, pandemik COVID-19 ini satu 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 tragedi yang sebenarnya bukan satu satu test tapi satu perkara yang dengan tak sebenarnya timbul dan saya rasa sistem kita tidak bersedia ataupun tidak menduga ada wabak ataupun ada tragedi yang sedemikian besar. Dan saya saya rasa hal ini berlaku di seluruh dunia, bukan saja di Malaysia. Jadi saya fikir uh, perkara ini akan menjadi suatu pengajaran kepada kita tetapi yang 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 dah yang dah tak ada tak adalah bukan dah meninggal apa macam mana tetapi kita harus belajar bahawa Uh, sistem kita itu uh, perlu diperbaiki dan bagali uh, pelajaran ataupun uh, uh, tauladan yang kita dapat daripada pandemik COVID-19 ini ialah bahawa uh, sistem itu harus di, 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 dijalankan atau diuruskan sedemikian rupa supaya begitu longgar. Terutama di badan-badan tertentu seperti uh, Jabatan Kebajikan Masyarakat, uh, JPM dan sebagainya yang saya fikir berada di barisan harapan. Jadi tafsiran uh, barisan harapan terhadap frontliners itu harus juga di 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 dibuka supaya mereka diberikan peruntukan dan juga bidang kuasa yang sesuai untuk menangani. Jadi terima kasih, itu saja daripada saya. Terima kasih Terima kasih kepada terbin tinggi sebelum saya meneruskan agenda kita pada pagi ini kita selesai untuk dua orang. Uh, daripada penyokok kerajaan dan juga ketua pembangkang yang mengambil masa selama sejam untuk dua orang dan insyaAllah kita akan teruskan uh, agenda kita pada pagi ini dengan perbahasan bajet uh, untuk adun batu kurau kita peruntukkan masa selama 15 minit kepada adun batu kurau, dipersilakan Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Yang Berhormat Timbalan Speaker, Yang Berhormat Menteri Besar dan YQSQ Kerajaan Negeri, bararakkan ahli-ahli yang berhormat, ketua-ketua jabatan, bararakkan media dan juga para pemerhati. Saya juga ingin memulakan perbahasan saya pada pagi ini dengan masyarakat Pantun. Kapal dagang dari seberang syarat muatan kayu meranti. Terima kasih di atas peluang batu kurau merasa berbesar hati. Sebelum dahulu, marilah sama-sama kita memanjatkan setinggi-tinggi kesyukuran kepada Allah Subhanahu SWT kerana atas limpah dan kurnia serta perkenannya jugalah rakyat dan negeri Perak Darul Ridwan yang tercinta ini dianugerahi rahmat dan juga kesejahteraan. Dan pada kesempatan ini, saya dengan penuh hormat dan takzim merafak sembah menjunjung setinggi-tinggi kasih Duli yang maha, kepada Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Sultan Perak Darul Ridwan, Sultan Nazrin Mu'izzuddin Shah Ibni Almarhum, Sultan Azlan Mu'ibuddin Shah al -Marfirlah. Dengan kerana telah dengan bijaksana dapat menyelesaikan kemelut politik dalam pelantikan kerajaan dan juga Menteri Besar sebagai Ketua Kerajaan Negeri Perak dan mendapat sokongan daripada pihak kerajaan sebelah sini dan juga di sebelah sana. Junjung kasih tuanku. Timbalan yang dipertua, saya ingin memokuskan perbahasan saya ini dengan mengucapkan tahniah kepada yang amat berhormat menteri besar dan rakan-rakan esko yang telah pun membentangkan bajet negeri Perak untuk tahun 2021 ini dengan lengkap dan sempurna menyentuh dan memberikan memberikan kepentingan kepada semua golongan rakyat. Walau bagaimanapun walau, walau bagaimanapun saya harap dalam perbahasan ini saya juga ingin memberikan beberapa pandangan dan juga sokongan Ataupun cadangan bagi menambah baik ataupun uh, memberikan uh, satu lagi uh, apa tu idea bagi mem memantapkan lagi bajet yang telah di, di, apa tu, di, disediakan. Jadi uh, fokus perbahasan saya yang uh, saya nak cadangkan ini kepada bajet yang telah dibentangkan. Bajet tersebut nampaknya seperti bajet defisit, ya, bajet defisit. Tapi saya yakin di akhir tahun. Uh, tahun uh, 2021 itu atas komitmen yang diberikan oleh uh, kakitangan kerajaan para pemimpin di peringkat uh, kerajaan dan juga kerjasama daripada pihak pembangkang saya, saya rasa bajet defisit ini sama ada boleh kita hapuskan ataupun diperkecilkan lagi. Jadi untuk itu dalam uh, fokus perbahasan saya kali ini adalah untuk membincangkan beberapa perkara yang mungkin boleh dipertimbangkan iaitu program menambah pendapatan rakyat ataupun menambah pendapatan negeri Perak dan juga penyelarasan kerja ataupun tugas antara agensi serta jabatan dan juga akan menyentuh sedikit sebanyak tentang ketirisan yang berlaku. Ketirisan inilah yang kadang-kadangnya menyebabkan kita kehilangan sumber dan akhirnya mungkin kita akan melihat tentang latihan serta pendidikan untuk mencipta pekerjaan sendiri. Timbalan yang dipertua, bagi program menambahkan pendapatan rakyat ataupun negeri ini, Batu Kurau ada beberapa cadangan yang mungkin boleh dipertimbangkan. Kalau kita lihat zaman ataupun keadaan yang berlaku sekarang ini, dengan pandemik COVID-19, yang melanda seluruh dunia termasuklah juga kita di Malaysia dan juga di Perak ini ramai yang kehilangan pekerjaan dan ramai yang uh, kehilangan sumber pendapatan oleh yang demikian salah satu jalan keluar kepada meningkatkan uh, pendapatan ataupun perolehan pendapatan di dalam kalangan rakyat adalah kita mengajar mereka ini satu pembudayaan yang dipanggil pembudayaan digital marketing ataupun online marketing. Yang mana ini jarang berlaku khususnya kepada rakyat di luar bandar di mana mereka kurang pendedahan untuk melaksanakan ini. Walaupun sebenarnya mereka itu ada ada apa tu ada barangan ataupun ada produk yang ingin dijualkan terutamanya produk-produk uh, kecil daripada industri kecil dan sederhana. Jadi oleh yang demikian bagi merangsang pertumbuhan perniagaan baru ini maka setiap daripada kita ini mestilah ada tanggungjawab untuk memberikan ataupun menerap budaya baru ini iaitu budaya digital marketing dan juga online marketing ini oleh yang demikian saya melihat salah satu daripada sumber yang kita boleh pertimbangkan yang telah pun di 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 apa ni dinyatakan di dalam bajet ini peruntukan yang diberikan oleh rajaan dalam golongan mahasiswa khususnya dalam Majlis Perundingan Mahasiswa Perak. Ini adalah kumpulan pelajar-pelajar yang pandai yang ada diberikan kelebihan dan mereka ini perlu diberikan peruntukan yang sewajarnya untuk mereka mengadakan program, mengadakan kursus untuk menjadikan digital marketing dan juga online marketing ini sebagai satu budaya. Oleh yang demikian, saya ingin mencadangkan kepada kerajaan melihat kembali tentang peruntukan yang telah diberikan kepada MPMP ataupun Majlis Perundingan Mahasiswa Perak ini. Di mana pada tahun pada tahun 2018, kerajaan negeri telah memperuntukkan sebanyak 1.2 juta tapi diturunkan kepada 0.6 juta pada tahun 2019 dan sekali lagi diturunkan kepada 0.4 juta pada tahun 2020 dan dikekalkan untuk tahun 2021 sebanyak 0.4 juta. Jadi bagaimanakah kumpulan mahasiswa ini nak buat program untuk dikongsikan bersama-sama dengan rakan-rakan mahasiswa ini supaya mereka nanti boleh apabila keluar daripada pusat pengajian tinggi dapat pula memberikan ataupun transfer ataupun memindahkan pengetahuan mereka ini kepada rakyat dengan menganjurkan kursus-kursus berkaitan dengan pembudayaan digital marketing dan juga online marketing. Oleh yang demikian, saya mencadangkan supaya dilihat kembali peruntukan yang diberikan kepada kumpulan istimewa ini kumpulan mahasiswa supaya mereka ini menjadi pemimpin apabila balik ke kampung masing-masing dan berkongsi pengetahuan tentang Perlu online marketing ini kepada masyarakat di kampung yang mereka tinggal. Selanjutnya yang kedua, untuk menambahkan hasil pendapatan maka perkara pertama yang mungkin kita boleh fikirkan ialah bagaimana kita nak meningkatkan hasil hasil negeri, khususnya macam hasil pertanian. Hasil pertanian kerana kebanyakan daripada daerah-daerah yang ada di dalam negeri Perak ini adalah kawasan pertanian. Dan uh, oleh yang demikian ada rancangan di siap daerah untuk memajukan lagi bidang pertanian ini dengan menjadi menjadi uh, jawatan kuasa ataupun agensi yang mengumpulkan tanah-tanah terbiar ini untuk dijadikan pertanian. Dan untuk itu saya ingin mencadangkan supaya pertanian ini dilaksanakan secara berskala besar dan mempunyai kualiti ekspor Misalnya sekarang ini orang bercakap tentang nak tanam durian musangking, duri hitam dan ada satu tanaman baru yang dipanggil sebagai saca inci. Eh, saca inci ini adalah satu tanaman yang boleh menggantikan uh, omega 3. Eh, omega 3 iaitu uh, satu kandungan yang penting kepada badan kita. Eh, selalunya kita dapat daripada minyak ikan. Eh, dan tuan-tuan, ahli-ahli -tuan, uh, Dewan sedia maklum bahawa Hidupan ini semakin lama semakin berkurang. Ia harus mempunyai suatu bahan ataupun satu produk baru untuk menggantikan kandungan yang diperlukan oleh badan kita. Oleh yang demikian, omega-3 ini mengikut kata saintis ia boleh diperolehi daripada tumbuhan ini iaitu sahaja inci. Jadi ramailah orang nak bertanam, bercucuk tanam dan mengadakan pertanian seperti juga seperti yang saya nyatakan tadi. Batu kurau sendiri Batu Kura sendiri telah merancangkan bersama dengan SADC itu untuk mengadakan satu taman durian yang seluas permulaan ini sebanyak 100 ekar dan dilaksanakan bersama dengan SADC di mana di dalam itu kita nak tanam durian, berbagai jenis durian dan berkualiti ekspor dan di dalam itu juga ada shelly, ada apa ni, penginapan yang disediakan oleh uh, SA SADC dan juga apa ni jawatan kuasa Taman Durian Batu Kurau ini untuk pelancong-pelancong datang menginap di situ. So bayaran pakej penginapan itu termasuk uh, lah, eh, termasuklah makan durian. pagi-pagi ada uh, bagi eh, bagi akan bagi kutip durian tu letak di depan bilik, di depan penginapan mereka tu kerana telah dikira di di di, di dimasukkan sekali penginapan dan juga hasil durian ini. Jadi oleh yang demikian, untuk itu maka kita kena memberikan galakan kepada rakyat untuk bertanam secara secara apa ni besar-besaran dengan bantuan agensi-agensi yang ada. Seterusnya, seterusnya insentif daripada kerajaan sendiri, daripada kerajaan negeri bagaimana insentif itu disediakan bagi menarik lebih ramai pelabur-pelabur uh, yang ingin masuk ke negeri Perak ini untuk uh, melabur dalam pelbagai bidang. Dalam bidang pertanian mungkin, dalam bidang perusahaan, industri dan sebagainya. Dan uh, Speaker. insentif ini beru, ya. boleh berupa Masih penurunan cukai. Pak Tukurau. Pasir panjang. Pasir panjang. Masih panjang. Ya, sila. Boleh. Uh, iaitu berkaitan dengan penambahan hasil yang disebutkan tadi aguhan kerajaan untuk mendapatkan hasil eh saya tertarik pada butiran 61101 iaitu cukai ...mendapatkan hasil cukai untuk kerajaan eh jadi eh berdasarkan kepada kepala tersebut kerajaan menjagakan hasil tahunan untuk cukai tanah semasa akan bertambah kepada 335 juta setahun sebelum adalah 220. Ah uh, 2020 hanya 307. Jadi uh, apa pandanganlah dengan unjuran penambahan sebanyak uh, 28 juta cukai itu agak realistic untuk uh, menambahkan pendapatan kerajaan. Okey Batu Kerau ada 3 minit lagi. Apa pandangan? Dia yeah. Jadi untuk menambah untuk menambah hasil, ya. ya. untuk menambahkan hasil negeri ya. Aha. Tadi kita bercakap tentang pertanian kan. Ya. jadi ini dari segi kutipan hasil. Jadi saya katakan tadi 335 juta sedangkan sebelumnya adalah 307 juta. Jadi adakah pendapatan sebanyak 28 juta cukai itu realistik? Apa pandangan? Okay, ya, terima kasih atas soalan itu. Ha. Okey, Batu Kurau, baki masa tiga minit. Okay, saya, saya ingat oleh kerana masa tidak mengizinkan, nanti saya minta dalam ula, dalam dalam apa ni penggulungan yang amat bawa menteri besar akan menjawab ya oleh oleh macam mana pun saya ucapkan terima kasih atas soalan dan demikian jadi seterusnya <laughs> seterusnya uh, dasar Dasar yang kita sediakan itu, mestilah dasar yang boleh menarik pelabur. Eh. Macam sebuah negara jiran kita, Indonesia. Dia telah mengubahkan dasar bagaimana pihak pelabur ingin masuk ke negara tersebut. Berduyun-duyun eh. banyak-banyak sekali untuk datang melabur di sana. Sehinggakan dia tidak lagi mensyaratkan bahawa setiap pelabur yang datang ke negara uh, Indonesia itu mengambil pekerja-pekerja tempatan, eh. dia terpulang kepada pihak yang datang melabur itu, boleh ambil. Juga siapa-siapa yang mereka suka. Seterusnya, saya gunakan istilah meremajakan sektor-sektor yang strategik ataupun apa panggil dalam bahasa Inggeris panggil rejuvenate. Eh, betul kan? <laughs> Rejuvenation, ha, rejuvenate, ataupun meremajakan sektor-sektor yang strategik seperti pelombongan misalnya. Okay. Uh, dulu Perak terkenal dengan sebuah negeri yang terkaya dengan lombong biji timah. Tapi sekarang mungkin hasil itu dah berkurangan. Betul ke berkurangan atau kita perlu explore lagi di tempat-tempat yang berpotensi. Atau mungkin ada mineral-mineral lain yang yang ada di tempat-tempat yang tertentu. Jadi kita kena explore. Kemudian juga tentang industri per, per pembuatan daripada kayu getah dan juga daripada kayu-kayu lain yang sesuai. Tetapi dari segi dari segi apa tu pembalakan itu kita kena kawal lah. Ya. Dan juga industri IT di Perak ni belum ada lagi uh, yang dipanggil sebagai Silicon Valley ya tapi uh, adalah uh, beberapa agensi-agensi yang telah ditubuhkan bagi mengawal ataupun menguruskan tentang uh, apa tu apa ni teknologi IT ni ya ataupun uh, uh, teknologi yang berasaskan kepada IT. Jadi oleh yang demikian uh, saya ingin uh, juga menyentuh tentang penyelarasan tugas serta antara agensi dan jabatan perkara ini sebenarnya boleh menjimatkan kos ada ada ketika di saya tak tahu di kawasan lain mungkin di tempat saya itu ada berlaku pertindihan jadi bila berlaku pertindihan yang rugi ialah uh, dua tiga jabatan ini akan mengadakan atau melaksanakan tugas yang sama contohnya macam GPS ya dan satu lagi jabatan pertanian jalan ladang pun ada dibuat oleh dua-dua agensi ini jadi oleh yang demikian selaraskan tugas dan kerja ini dengan baik supaya tidak berlaku pertindihan dan tidak membazirkan sumber yang ketiga, marilah kita semua melihat kembali dalam perkhidmatan kita ini tentang ketirisan barangkali berlaku ketirisan dalam kita melaksanakan tugas di peringkat jabatan supaya apa ni ketirisan ini tidak ketirisan ini tidak berlaku lagi dan perlukan satu uh, ke, kecekapan staf atau kaki tangan yang tinggi dan yang fasih dan faham tentang fungsi tetap polisi jabatan masing-masing dan yang keempat program pendidikan untuk men mencipta pekerjaan sendiri okay, iaitu uh, seperti yang saya nyatakan bahawa di negeri Perak ini sudah ada satu bentuk latihan tapi bukan di dibuat oleh agensi kerajaan tetapi di dibuat oleh agensi yang dilantik oleh Kementerian Sumber Manusia di bawah Jabatan Pembangunan Kemahiran Masalahnya ialah tidak ramai yang ditaja pelajar-pelajar ini untuk mengikuti kursus-kursus kemahiran sehingga mereka mendapat sijil kemahiran Malaysia tahap 1 tahap 2 tahap tahap tiga, Kerana setengah setakat ini ada dua uh, agensi yang menaja mereka ini dengan pusat-pusat latihan yang telah yang bertauliah iaitu Kementerian Sumber Manusia melalui Jabatan Pembangunan Kemahiran dan juga kerjasama pusat-pusat bertauliah dan juga NCIA. NCIA eh, yang juga turut menaja mereka ini yang nak belajar dalam bidang kemahiran. Jadi saya nak mencadangkan supaya kerajaan negeri kalau boleh apa salahnya memberikan sejumlah peruntukan yang sesuai supaya anak-anak negeri Perak ini dapat belajar perkara-perkara ini dan mereka nanti akan mewujudkan pekerjaan sendiri dengan mendapat pendapatan yang lumayan. Antara kursus yang telah yang ditawarkan ialah seperti uh, automotif, jahitan, IT dan teknologi ataupun digital marketing, bakery, seni solekan dan sebagainya. Ini adalah antara kemahiran-kemahiran yang perlu kita latih kepada generasi muda ini untuk mereka mencipta kerajaan sendiri. Dan kalau kita dapat taja mereka ini, kosnya tidak begitu tinggi. Misalnya untuk kursus di tahap 2 mengambil masa 8 bulan, seorang peserta itu... ...akan dikenakan bayaran untuk dibagi kepada pusat latihan sebanyak RM5,000. Mungkin untuk permulaan kerajaan negeri boleh membutuhkan sejumlah... ...katakan mungkin 1.5 atau 2 juta bagi menaja pelajar-pelajar ini... ...di pusat-pusat bertauliah yang akan diberi sijil kemahiran Malaysia. Jadi ini adalah di antara cadangan-cadangan daripada saya... ...supaya dapat kita pertimbangkan bagi membantu negeri Perak mengurangkan beban kos yang ditanggung sebaliknya memberikan yang minima tetapi untuk rakyat sendiri apa ni menjana pendapatan untuk mereka keluarga dan akhirnya kepada perak kepada keseluruhannya. Jadi tuan-tuan yang -tuan, tuan timbalan yang dipertua itu saja daripada saya saya mengucapkan terima kasih dan batu kurau mohon dan mencadang menyokong bajet 2021 ini. Terima kasih. Terima kasih kepada yang berhormat daripada Batu Kurau. Burung serindik terbang melayang, terhenti hinggap di ranting mati. Bukan ringgit dipandang orang tetapi memandang bahasa dan budi. Tegak rumah kerana sendi, runtuh sendi rumah binasa. Tegak bangsa kerana budi, runtuh budi hilanglah bangsa. Cantik bergugus buah, buah papaya, masak dipetik satu persatu. Walaupun berlainan bangsa budaya kerana muhibbah hidup bersatu. Dijemput yang berhormat daripada kawasan Pasir Pinji. 15 minit diperuntukkan. Silakan. Terima kasih yang berhormat Timbalan Speaker. Uh. Yang amat berhormat, Datuk Menteri Besar, sahabat-sahabat saya, ahli-ahli yang berhormat, seisi dewan, anggota-anggota pentadbiran kerajaan negeri, tuan-tuan uh, dan puan-puan, saudara-saudari yang saya kasihi, hormati dan cintai sekalian. Uh, saya mohon izin Dewan Yang Mulia ini untuk bersama-sama membahaskan Belanjawan Negeri Perak yang agak bersejarah bagi tahun 2021 ini. Belanjawan ini dirangka oleh pihak kerajaan dalam detik yang paling getir dan mencabar bagi bukan saja negeri Perak tetapi untuk Malaysia dan dunia kita dan detik yang tidak pernah dilalui oleh mana-mana kerajaan negeri sebelum ini kita perlu akur yang kita benar-benar berada dalam situasi di luar jangkaan dan bukan saja kita berdepan dengan pandemik yang berbahaya tetapi Nadi ekonomi kita seperti pelancongan juga berada di tahap yang sangat kritikal. Beberapa siri perintah kawalan pergerakan atau PKP yang membataskan pergerakan rakyat di antara negeri-negeri dan daerah-daerah telah menambah garam ke atas luka bawaan pandemik ini. Kita perlu akui permasalahan ini semua sedang dihadapi uh, uh, pemasaran ini yang sedang dihadapi oleh rakyat dan menurut uh, DOSM kadar pengangguran setakat Oktober 2020 telah meningkat 0.1% berbanding September 2020 dan jumlah 4.7% ini bukan sekadar angka tetapi ingatlah alih-alih yang berumat kita semua di sini bertanggungjawab sama ada di peringkat negeri ataupun di kebangsaan untuk membantu 748,200 orang penganggur ini untuk kembali berdiri di atas kaki mereka sendiri mencari nafkah, menyara diri dan juga membantu tanggungan mereka. Indeks Pengeluaran Perindustrian atau IPP bagi negara kita juga menguncup sebanyak 0.5% pada bulan Oktober 2020 berbanding bulan yang sama pada tahun lepas. Peningkatan pengangguran dan penurunan pengeluaran industri tidak boleh hanya kekal sebagai nombor yang disimpan di jabatan perangkaan semata-mata. Sebagai ahli-ahli dewan yang berhormat yang dipilih, diberi amanah oleh rakyat, kita perlu beriltizam untuk membantu mereka dengan berencana belanjawan, urus takbir dan dan polisi yang baik demi kelangsungan hidup rakyat dan ketahanan ekonomi negeri yang sama-sama kita cintai ini. Angka-angka ini perlu kita sama-sama tekuni dan insafi betapa ekonomi kita sedang menguncup. Pengangguran kita pula semakin bertambah. Pelbagai perniagaan terutamanya mereka yang terlibat di industri sukan dan pelancongan banyak yang terpaksa gulung tikar. Timbalan yang dipertua dalam keadaan luar jangka yang amat mendesak ini, saya menyeru ahli-ahli yang berhormat baik dari pihak kerajaan maupun di, di sebelah sini di pembangkang untuk bersama-sama menghayati semula titah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Sultan Perak, Sultan Nasri Muizuddin Shah Ibni Amahum Sultan Muhibuddin Shah Amafurullah. Kita mempunyai amanah penting yang perlu dilaksanakan iaitu menumpukan fikiran dan tenaga kita untuk mengurus dan mentadbir negeri ini dengan cara terbaik demi kepentingan rakyat negeri Perak. Sebagai seorang ahli Dewan Negeri, saya sesungguhnya akur dan percaya bahawa belanjawan yang dibentangkan oleh pihak kerajaan tuanku tidak akan mampu menyelesaikan semua masalah yang sedang dihadapi oleh rakyat terbanyak pada tika dan saat ini. Namun begitu masih terdapat ruang dan peluang yang boleh diperbaiki bagi merealisasikan harapan rakyat terbanyak yang seperti kita semua sedia maklum amat amat terkesan amat amat terluka dan amat amat sakit derita dan sengsara lantaran pandemik ini. Tidak ada sesiapa pun yang dapat meramalkan bila pandemik ini akan berakhir dan kes-kes di seluruh negara tidak langsung menunjukkan sebarang pola penurunan. Maka kita juga perlu akur dengan sebarang arahan PKP yang sudah pastinya akan menambahkan lagi beban terhadap ekonomi demi keselamatan dan kesejahteraan rakyat. Saya ingin melakarkan ucapan tahniah dan terima kasih kepada Yang Amat Berhormat Menteri Besar di atas lakaran sejarah yang tercipta setelah melalui pelbagai temu tembung, libat urus, perbincangan yang panjang lebar. Maka ahli-ahli yang berhormat sama ada dari kerajaan maupun pembangkang akan menerima peruntukan sebanyak RM200,000 di dalam Belanjawan 2021 ini. Persoalanan saya di dalam situasi yang tidak boleh dijangka ini, adakah kerajaan berhasrat untuk mempertimbangkan pembentangan belanjaan tambahan pada tahun depan dan sekiranya ada bila akan belanjawan atau supplementary budget itu akan diadakan. Sebab saya sedih maklum sebab tengah lepas saya bukan bukan pengal lepas lah dalam pentadbiran yang lepas sebelum ini pun waktu saya masih ahli dewan undangan negeri sebelah kerajaan Adun-adun masing-masing, backbenchers kerajaan dapat 300. Nah lah kalau sekarang pembangkang dapat yang sama, koma dapat kurang. Tetapi ini bukan untuk kita, bukan untuk ahli Dewan Undangan Negeri. Ini adalah untuk rakyat yang bernaung di bawah duli maha mulia sultan di kawasan kita masing-masing. Jadi sekiranya dapat dipertimbangkan oleh ahli-ahli dewan ahli-ahli majlis mesyuarat kerajaan untuk mempertimbangkan satu supplementary budget awal tahun depan ke bila atau pertengahan tahun depan itu adalah mungkin sesuatu penyelesaian yang amat baik. Saya rasa perkara ini ahli-ahli di sebelah sana akan setuju juga. Setuju ke? Kalau setuju tepuk sikit. Tak setuju. Okay. Um, pendidikan juga merupakan sektor yang turut menerima tempiah pandemik ini. Dan oleh itu saya menyambut baik sebenarnya pengumuman yang amat berhormat Menteri Besar untuk memperuntukkan 8.1 juta bantuan persekolahan untuk lebih 360,000 pelajar di negeri Perak. Dan namun saya saya mohonlah penjelasan sedikit mengenai kuantum dan pengagihan untuk setiap aliran pendidikan. Dan ini adalah uh, agak penting kerana sekolah swasta dan sekolah separa bantuan kerajaan tidak dapat menjalankan uh, kempen kutipan dana juga yuran bulanan akibat kekangan ekonomi berikutan pandemik yang melanda tetapi gaji guru-guru tetap kena dibayar juga kan jadi adakah kerajaan negeri mempunyai perancangan untuk membentangkan belanjawan tambahan atau sekurang-kurangnya minta dalam penggulungannya Mak Menteri Besar untuk uh, memberi sedikit pencerahan tentang agihan uh, dalam 80.1 uh, juta ini sekolah uh, aliran mana akan dapat berapa. Ini mungkin akan membantu kita uh, buat kerja secara, secara lebih uh, efektif dan berkesan dan selain itu juga laporan sinar harian ha, ada wartawan sinar harian di luar bertarikh 3 Julai 2020 memaparkan berita yang agak mendukacitakan mengenai uh, nasib hampir 40 patuh pelajar sekolah di negeri Perak yang tidak mempunyai capaian internet untuk menyertai pembelajaran atas salian dan uh, yang Muhammad Exco uh, ada menyatakan dalam laporan akhbar tersebut bahawa kajian negeri kini dalam usaha, ini pentadbiran yang lepas lah, dalam usaha untuk meningkatkan capaian internet kepada 90%. Patut. Lima bulan telah okay, menandu. mohon lepas. Oh, okay, okay, okay. Terima kasih. Uh, uh, saya uh, dalam pandemik uh, 19, saya juga mencari... Tengok, buka, buka, buka. Um, dalam pandemik COVID-19 uh, Saya cadangkan kerajaan Perak uh, Supaya membeli itu komputer-komputer um, Use komputer uh, use computer dengan izin um, Dari SME di dalam uh, negeri untuk seki, uh, sekitar semula Supaya dapat membantu keluarga-keluarga dan uh, pelajar Dari golongan miskin Dan juga ini satu um, merupakan satu-satu uh, langkah yang uh, boleh dapat merang, uh, merangsangkan ekonomi dan juga dalam uh, negeri um, dan bagi memastikan anak-anak Perak uh, ter, uh, boleh terus dapat belajar uh, dalam uh, Covid-19 uh, pandemic uh, Covid-19 ini dan sebagai contoh uh, yang baik uh, adalah pejabat saya telah menjalankan satu program kita semula komputer kepada anak-anak perak dengan kita semula komputer-komputer yang diderma oleh syarikat-syarikat dari sektor persediaan ini telah mendapat sambungan yang baik di kalangan pelajar dan keluarga miskin golongan B40 kerana ini merupakan keperluan untuk ketara keluarga kepada keluarga mereka. Terima kasih Terima kasih Yang Bumat Kenning eh uh, yeah, buat iklan iklan yang bagus, bernas em um, uh, saya, saya akan respon saya akan respon uh, tapi bagi saya uh, saya nak selesaikan bab yang saya mulakan tadi uh, nak uh, memainkan peranan sebagai pembangkang um, yang bomba exco telah menyatakan dalam laporan aba yang sama bahawa kerajaan negeri kini dalam usaha meningkatkan capaian internet kepada 90%. 5 bulan telah berlalu tetapi apakah status terkini usaha tersebut? Jangan lupa, anak-anak pelajar ini rata-ratanya datang dari keluarga B40 yang paling terkesan akibat pandemik ini. Dan amat malang sekali lah sekiranya janji, tak naklah sebut janji kosong. Tapi janji yang belum ditunaikan ini menyebabkan mereka terus terpinggir dari sudut pendidikan yang sepatutnya mengangkat mereka keluar dari kepompong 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 kemiskinan kemiskinan ini tak sedaplah dan saya juga ingin merujuk kepada sedikit angka yang berkaitan rapat dengan apa yang disampaikan oleh uh, yang bermak Kenning tadi enam uh, mengikut satu kajian yang telah dijalankan yang melibatkan 692000 ibu bapa dan 900000 pelajar di Malaysia ia telah menunjukkan bahawa hanya enam peratus daripada sampel saiz tersebut yang mempunyai komputer, komputer maksudnya desktop. Sembilan ratus yang mempunyai laptop. Empat puluh dua peratus yang mempunyai device telefon bimbit, telefon pintar. Dengar macam angkanya cantik lah. 9% ada, 6% ada, 40% ada. Tapi apa yang di sebalik, kepahitan yang ada di sebalik angka itu adalah lebih kurang 1 per 3 daripada sample size itu tidak mempunyai sebarang device atau sebarang peralatan untuk membolehkan mereka belajar atas talian. Dan kita telah kita sedia maklum bahawa kerajaan pusat telah memberi satu telah lancarkan satu dasar pinjaman bukan pinjaman komputer pinjaman duit untuk mereka yang nak pinjam duit mohon nak pinjam duit untuk beli komputer bagi saya dasar itu satu kurang ikhlas dua kurang berkesan ketiganya kalau demo dah dah susah dah miskin tambah lagi demo nak pinjam duit untuk nak beli komputer tak berapa rasional. Jadi saya menyambut baik apa yang disampaikan oleh Yang Berhormat Canning tadi. Sekiranya kerajaan negeri dengan dalam peruntukan yang di, dalam belanjawan yang telah diumumkan oleh Yang Amat Bermak Besar bahawasanya ada satu peruntukan 10.6 juta untuk prasarana teknologi prasarana prasarana IT itu sekiranya sebahagian daripada itu boleh digunakan untuk memperolehi satu jumlah yang besar komputer-komputer riba yang boleh bukan pinjam duit tetapi pinjam secara jangka masa panjang setahun dua untuk mereka yang tak mampu nak pinjam duit beli atau tak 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 kuasa nak beli itulah satu penyelesaian terhadap masalah yang dihadapi oleh rakyat Perak dan rakyat Malaysia dan uh, saya sambut baiklah dan ini juga menjadi satu suntikan dana ke dalam pasaran kepada pengusaha-pengusaha penjualan uh, equipment elektronik dan saya rasa ini adalah satu penyelesaian menang-menang. Dato' Yang pertua perhatian juga harus diberikan kepada pengusaha-pengusaha kantin sekolah yang tidak beroperasi sepanjang perintah kawalan pergerakan. Sebagai usahawan, pendapatan mereka terjejas teruk akibat penutupan sekolah. Dan adakah inisiatif keusahawanan seperti tabung usahawan dan geran usahawan Perak, Geruk, mengambil kira bantuan kepada pengusaha kantin sekolah? Sekiranya tidak, adakah kajak mempunyai sebarang perancangan jangka pendek bagi membantu mereka? Seperkara lagi yang perlu diberi perhatian khusus ketika pandemik ini adalah aspek kerohanian rakyat negeri Perak. Kekangan ketika PKP yang tinggi uh, inji lama lagi ya. Berapa minit lagi rasanya? Okey. Yeah. Okey. Uh, kekangan ketika PKP uh, yang menghadkan hubungan kekeluargaan, kesempitan, uh, kesempitan ekonomi, akibat kehilangan kerja atau sumber pendapatan serta situasi berdepan dengan kehilangan orang tersayang akibat COVID-19 boleh mencetuskan masalah kesihatan mental di kalangan individu. Oleh itu adalah wajar peruntukan hal ehwal Islam dan bukan Islam dipertingkatkan agar aspek kerohanian terjaga dalam kita mengekang masalah kesihatan mental dengan terbatas atau hadnya kapasiti untuk memberikan rawatan kesihatan mental kepada uh, rakyat jelata di negeri Perak. Sebagai mantan uh, ahli MMK Belia Sukan dan Pembangunan uh, serta selaku orang lah yang masih muda lagi di dalam uh, MMK yang lepas, saya tidak dapat lari dari mengulas sedikit sebanyak tentang peruntukan belia dalam belanjawan 2021. Ucapan terima kasih saya ucapkan kepada yang Mak Bumat Menteri Besar, karena memberikan keutamaan kepada golongan belia di negeri Perak melalui Belanjawan 2021. Sesungguhnya, peruntukan pembangunan anak muda berjumlah 5 juta adalah bukti kesungguhan kerajaan negeri dalam memastikan nasib belia terus terbela walaupun berdepan pandemik yang masih belum jelas penghujungnya. Golongan belia memerlukan jaminan peluang pekerjaan. Jelajah dan karnival kerjaya, peningkatan kemahiran dan kepakaran adalah program yang perlu dilaksanakan untuk kebolehan pasaran belia. Dan pada masa yang sama tumpuan kepada program seperti Akademi Rakyat, atau Akademos, DUM Belia dan Pemerkasaan serta Peremajaan Pertubuhan Belia akan dapat membantu dalam memupuk barisan kepimpinan muda di negeri Perak. Dan uh, yeah. poin... yo, yeah. bangku saja bagi pengiktirafan sikit kepada Pak Siti Nji. Eh, uh, Pak Siti Nji. Uh, saya ingin minta, uh, tanya kepada Pak Siti Nji. Uh, speaker minta saya buka. Jadi jangan Dengan salah tengok. saya. Saya berikan minta buka. Uh, saya ingat ada apa yang dibentangkan oleh uh, yang berhormat Pak tadi adalah perkara-perkara yang uh, sangat penting untuk kita beri perhatian kerana daripada satu uh, perkara yang dibangkitkan dengan berkaitan juga dengan satu perkara yang lain uh, ia amat mustahak untuk kita berikan perhatian bersama ia berkaitan contohnya apa yang disebutkan tadi uh, masalah uh, kesihatan mental yang sedang dihadapi oleh uh, kebanyakan masyarakat kita akibat daripada pandemik uh, Covid-19 yang sedang berlaku pada hari ini dan ia juga ada ada rentetan daripada itu ada kaitan dengan uh, masalah yang dihadapi oleh golongan remaja dan anak-anak muda kita. Maka uh, saya ingin bertanya uh, pandangan daripada pinji sama ada wang yang diperuntukkan kepada dalam bidang untuk belia khususnya dan juga untuk anak muda dalam bidang sukan dan sebagainya. Apakah mungkin pada kali ini uh, dapat di, uh, di, di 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 agihkan uh, bagi membolehkan program-program Uh, untuk membina ya, uh, mental uh, di kalangan anak muda itu dapat diadakan. Kerana kita dipahamkan uh, bentuk sukan yang baru pada hari ini bukan hanya berada di padang lagi, uh, tetapi dia berada di dalam bilik-bilik yang boleh uh, menggerakkan uh, mental mereka menjadi uh, lebih interaktif uh, tanpa menghadapi tekanan-tekanan yang uh, yang kita saksikan pada hari ini. Terima kasih, Paku. Uh, memang satu cadangan dan saya rasa adalah satu pemikiran baru yang harus dan perlu kita sanggup yang disebutkan sukan-sukan uh, yang bukan tradisional atau bukan konvensional uh, seperti e-sports dan bukan saja e-sports. Uh, board game sports dan juga memory sports ini adalah jenis-jenis sukan yang waktu teman di sebelah sana pun ada bantu bukan sedikit tetapi banyak untuk bagi untuk memberi prasarana asas bagi perkembangan sukan-sukan tersebut dan saya harap ahli majlis kerajaan apabila kelak nanti portfolio telah ditetapkan boleh kita sama-sama membangunkan dan memberi fokus kepada pembangunan sukan-sukan di luar kerangka sukan konvensional ini dan sebab masanya suntuk sikit saya nak masuk ke ke dalam poin yang sebenarnya last sebelum saya menutup mengenai reformasi institusi Uh, penglibatan aduan tu pembangkang dalam uh, mesyuarat jawatan pasal tindakan daerah JK, uh, JKTD uh, dan juga fokus kub daerah 5 minit ya. Okey, uh, adalah satu uh, perkembangan positif dalam uh, mematangkan demokrasi di de negeri kita ini dan ia seharusnya dapat membantu alih-alih yang berhormat tanpa kira-kira kira parti melaksanakan tugas dan kewajipan masing-masing dengan secara lebih berkesan. Tapi saya ingin memohon pertimbangan pihak kerajaan untuk memberi sedikit fokus kepada satu isu yang menghantui kita. iaitu pelantikan jawatan-jawatan tertinggi dalam GLC. Kita sedang bicara tentang reformasi institusi dan kita dapat tahu dan saya mengakui perkara ini tidak dapat waktu kami berada di sebelah sana tangani. Dan seringkali uh, masuk memory dengan izin, masa memory politik di negeri kita ini memandangkan jawatan-jawatan tertinggi dalam GLC sebagai rampasan perang. Kalau menang perang, itu menang pilihan raya, kita dapat rampasan perang, itu jawatan-jawatan GLC untuk diberi kepada ahli-ahli parti. Saya rasa dalam kesempatan yang kita ada, keterbukaan politik yang telah kita lakarkan uh, daripada bajet ini alang-alang menyeluk pekasam biar sampai ke pertalengan. Mari kita tubuh satu lagi jawatan kuasa saya cadangkan jawatan kuasa pemilihan kepimpinan urus takbir GLC di mana ahli-ahli di sebelah sana dan ahli-ahli di sebelah sini boleh duduk sekali dalam satu jawatan kuasa untuk memilih CEO CFO jawatan-jawatan tertinggi dalam GLC kerana kita dapat tahu sekarang bahawasanya kebanyakan jawatan tertinggi dalam GLC dipegang oleh rakan-rakan dalam parti pemerintah. Rakan-rakan kawan-kawan, mereka kawan saya juga. Saya dah kenal mereka. Tetapi dalam soal nak reformasikan institusi dengan ketukaran kepimpinan di kerajaan, baik kita tukar cara urus takbir GLC GLC sekarang yang agak parah yang agak sakit dan perlukan rawatan kalau perlu rawat kita kena cari doktor bukan saya kata yang sekarang memimpin GLC tak mampu nak nak mengubati tetapi jelas keadaan sekarang agak sukar untuk dirawat dengan cara yang telah digunakan sebelum ini dan uh, last kali uh, saya pun lari dah masa tak cukup last apa yang telah berlaku di Perak baru-baru ini adalah satu krisis politik yang merupakan lumrah di dalam sebuah sistem demokrasi namun krisis yang berterusan akan hanya memangsakan rakyat yang sudah cukup tertekan dengan pandemik Covid-19 dan kita bersyukur kerana di negeri Perak ini dikurniakan kebijaksanaan dan kearifan paduka Sri Sultan Perak yang sentiasa terbuka untuk mendengar pandangan setiap parti politik terlibat dalam menyelesaikan kekusutan politik yang telah terjadi. Saya, dan saya ingin memetik uh, satu titah nasihat yang telah diberikan kepada saya oleh Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Sultan sendiri. Let not perfection be the enemy of doing good. Jangan biarkan omongan sempurna atau kesempurnaan menghalang kita daripada berbuat apa yang adalah baik. Kerjasama yang telah kita jalinkan dalam bajet ini adalah sesuatu yang diperlukan oleh rakyat. Ia mungkin dapat menyelesaikan sengsara dan derita rakyat, tetapi tiadanya mustahil kita dapat selesaikan apa jua masalah yang dihadapi oleh rakyat. Dengan itu saya rasa saya nak tutup dengan dua rangkap pantun atau syair. Tiada kata yang seindah lantunan syair. Tiada mutiara yang secantik bidadari. Tapi hari ini lebih dari hari seleb sebelumnya. Tiba masa kita satukan jiwa dan hati. Yang lama ditunggu oleh rakyat perak kesayangan tidak lain daripada rezeki kegemilangan negeri kita kembali. Musuh rakyat dan negeri sesama kita lawan, tahniah dan syabas diucapkan kepada ahli-ahli Dewan Negeri. Sekian, terima kasih. Tuan Datuk Speaker, Datuk Speaker, ada minta penjelasan sikit boleh? Ya, boleh. Uh, bukan daripada Pasir Binji, ya uh. terus kepada Speaker. Uh belakang standing ini, order atau minta penjelasan? Penjelasan daripada speaker tentang keadaan Dewan Speaker. Bukan speaker, pembesar suara. Nanti keliru pula speaker dengan itu dengan speaker. Jadi, banyak di perkalangan kami ataupun mana-mana ataupun ketua jabatan ada membuat aduan tentang keadaan speak, pembesar suara ini. Jadi, kalau pengalaman saya, beritahu saya, banyak dulu ada sekitar di tepi atau di belakang ada pembesar suara. Jadi itu kesan echo tu, pantulan suara itu tidak ketara. Tetapi keadaan sudah beberapa hari kita dengar. Kita agak suka untuk mendengar terutama sekali daripada Yaman Bohmas semalam untuk uh, budget, ataupun pembahas-pembahas baru -pembahas pagi ini. Saya rasa harap uh, esok akan keadaan ini akan diperbetulkan. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat daripada percam. Saya diberikan jaminan oleh Siosen Dewan bahawa perkara ini sedang diambil perhatian dan kita insyaallah kita akan cuba membetulkannya. Saya pun saya setuju dengan pandangan Yang Berhormat itu. Saya sendiri pun uh, having difficulty dengan izin uh, untuk mendengar butir bicara hujah-hujah uh, daripada ahli-ahli uh, Yang Berhormat sekalian. Ahli-ahli Yang Berhormat sekalian, terima kasih uh, ahli Yang Berhormat daripada kawasan Pasir Pinji. Sekarang saya jemput Yang Berhormat daripada kawasan Titi Serong. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa inta allaqasra man fil ardi yudli an sabilillah. In yattabi'una ila zanna wa inhum ila yakhrusun. Inna rabbaka wa'alama man yudillu an sabilih wa lahum bil muhtadin dan jika kamu menuruti kebanyakan orang-orang yang berada di muka bumi ini nescaya kamu akan disesatkan mereka tidaklah hanya lain mengikut prasangka semata-mata dan mereka tidaklah hanya lain berdusta di hadapan Allah sesungguhnya Tuhanmu dialah lebih mengetahui tentang orang-orang yang sesat dari jalannya dan dia lebih mengetahui tentang orang-orang yang mendapat petunjuk. Surah Al-An'am ayat 116 117. Terima kasih Yang Berhormat Datuk Yang Dipertua serta ahli-ahli dewan. Alhamdulillah Allah Taala mengizinkan masa saya pada hari ini untuk berbahas belanjawan 2021. Sebelum itu, saya mengambil kesempatan untuk mengucapkan setinggi-tinggi tahniah dan syabas kepada Kota Tempan yang telah dilantik sebagai menteri besar Perak yang baru. Tidak lupa juga penghargaan kepada mantan menteri besar daripada Cendriang yang telah melaksanakan tugasannya dengan cemerlang dan beberapa pembaharuan yang telah beliau lakukan. Saya juga ingin mengambil kesempatan untuk mengucapkan setinggi-tinggi penghargaan kepada anggota frontliners Anggota hadapan yang bertungkus lumus menggadai nyawa untuk menjaga negeri Perak ini daripada terus menularnya pandemik COVID-19. Tahniah, terima kasih kepada jasa pewira negara, pewira negeri, Jabatan Kesihatan Negeri Perak, Polis Diraja Malaysia, Angkatan Tentera Malaysia, Angkatan Pertahanan Awam, RELA, pihak berkuasa tempatan dan juga agensi-agensi yang terlibat. Moga-moga himat bati kalian bukan saja dapat menikmati di dunia tetapi di akhirat kelak. Datuk yang dipertua. Masa yang diberi hanya 15 minit. Penumpuan adalah beberapa tajuk utama dalam perbahasan belanjawan pada kali ini. Saya terus kepada pendidikan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam orang-orang yang berilmu kemudian dia memanfaatkan ilmu akan lebih baik daripada seribu orang yang beribadah ataupun ahli ibadah. Kerajaan negeri telah memperuntukkan sebanyak 84.3 juta bagi meningkatkan lagi tahap pembangunan modal insan di negeri Perak. Bantuan persekolahan sebanyak 8.1 juta wajar diteruskan demi memberi manfaat kepada ribuan pelajar sekolah menengah, sekolah rendah, sekolah mubalik, sekolah vernakular dan suar di negeri Perak. Hal ini kerana keadaan semasa yang disebabkan oleh penularan COVID-19 yang melanda negara ini memberi impak kepada semua pihak terutamanya golongan ibu bapa berpendapatan rendah. Bantuan ini perlu diteruskan bukan sahaja memudahkan urusan persekolahan malah dapat meringankan beban keluarga yang makin tertekan. Izinkan saya berkongsi sedikit barangkali untuk di memberi seperti mana uh, Pasir Pinji bagi tahu mungkin ada bajet tambahan untuk kita sediakan kepada rakyat. Datuk Ndipa, Datuk Yang Ditua dan Ahli Dewan. Kalau kita lihat di sekolah rendah ada rancangan makanan tambahan. Pelajar yang siama akan menaik ke sekolah menengah tetapi di peringkat sekolah menengah tidak ada rancangan makanan tambahan. Anak orang miskin yang kita harapkan mereka cemerlang dalam pembelajaran. Di sekolah rendah kita sediakan makanan, tetapi masuk ke sekolah menengah waktu rehatnya anak orang miskin ini berada di kelas berada di kaki lima hanya melihat rakan-rakan mereka ke kantin ataupun menikmati juadah usia 13 tahun hingga 15 tahun satu usia yang memerlukan tenaga berada di sekolah seawal 6.30 subuh sehingga perkada 2.30 petang tetapi mereka ini tidak dibekalkan makanan apakah kita hanya melihat sahaja mereka berada begitu jadi saya mengharapkan barangkali dalam Dewan Yang Mulia ini mungkin boleh diberikan bajet tambahan kepada anak-anak sebegini. Di Tedun Tiserong pada sesi 2018-2019 memang saya telah memberi peruntukan kepada 56 orang pelajar sekolah menengah, orang miskin, kita bagi voucher RM3. Di kantin mereka tebus di kantin RM3, maka mereka dapat makanan untuk mengalas perut sehingga habis persekolahan. Saya mengharapkan perkara yang sama juga barangkali atas nama kepentingan generasi yang akan datang dan juga memberi masukan kepada orang miskin, kerajaan Perak perlu mencari peruntukan untuk disalurkan kepada pelajar sekolah menengah yang miskin ini. Dalam masa yang sama juga, ingin saya menyentuh berkenaan dengan keperluan sekolah berasrama penuh. Saya ingin beri cadangan agar sekolah berasrama penuh perlu ditambah dan diwujudkan lagi di dalam setiap daerah. Sebagai contoh, di daerah Kerian hanya terdapat sebuah sekolah menengah, SMKA Kerian di Senanggol. Jika ada ruang boleh kerajaan negeri memberi sebidang tanah yang besar untuk dibina satu sekolah berasrama penuh di kawasan Kerian bagi menampung keperluan pelajar-pelajar cerdik pandai ini untuk berada di sekolah berasrama penuh. Datuk yang dipertua saya ingin menyentuh pula keperluan pertanian dan nelayan. Sektor pertanian memainkan peranan yang penting dalam pertumbuhan ekonomi negeri kita. Kerajaan negeri perlu membantu dan memberi sokongan terutama kepada para peladang, penternak dan nelayan. Namun terdapat beberapa masalah yang timbul dalam usaha murni ini. Antaranya adalah sawah padi yang telah mengalami kerosakan disebabkan serangan serangga perosak ataupun sekarang ini dah makin modern babi pun dah menyerang sawah, dalam sawah padi babi hutan mereka telah sawah padi babi ini dah hilang ke tempat tinggal dan sawah padilah tempat mereka berkubang perkara ini barangkali berlaku di semua tempat saya berhubung dengan pihak Pelitan bagaimana kaedah untuk menghapuskan serangan babi hutan ini Kali kita menggalakkan para petani ataupun orang kampung buat tanaman untuk menampung hasil dalam tempoh untuk menampung hasil sawah padi, mungkin mereka dapat hasil daripada tanaman. Tapi tanaman yang diusaha sebelum dapat dituai hasilnya, rosak kerana diserang oleh babi hutan. Mungkin dalam dun Melaka ni kecoh dalam penembak babi. Tapi saya di sini rasa dalam perak pun perlu diberi fokus babi hutan ini perlu dihapuskan seberapa yang segera untuk meredakan keresahan orang kampung. Ya sila Indah. Terima kasih kepada Tuan dan juga Tuan Serong. Berhubung dengan uh, permasalahan uh, apa ni kampung eh, uh, berhubung dengan pertanian di kampung. Pihak kerajaan telah bagi baru ni input input uh, pertanian yang dah kita agihkan kepada uh, apa ni kawasan-kawasan. Mereka telah tanam, tak ada masalah. Tapi akhirnya apa yang dikatakan oleh Siti Sewong tadi adalah musuh tanaman. Di mana-mana di kawasan luar bandar inilah musuh tanaman yang amat penting yang yang merosakkan tanaman-tanaman yang begitu diberi oleh kerajaan tak boleh di, di, dijaga dengan baik. Contoh babi tadi. Sekarang ni babi ni sekarang dia orang kata mikot uh, betina ialah uh, haiwan yang terkawal. Macam mana nak kawal sekarang? Dia sudah merata-rata di tempat rumah. Ini yang kami hadapi di kampung-kampung. Ya. Yeah? Kemudian uh, satu lagi a uh, ke betul. Ya. Yeah? Inilah merupakan perosak-perosak yang amat bila kita ke kampung inilah yang diutarakan oleh orang kampung. Ya, di orang kata-kata boleh tembak. Tapi masalah sekarang dulu kita bekerjasama dengan rela. Rela ada bawa tapi sekarang di daerah Kuala Kasa senapang rela pun dah tak ada. Jadi saya mengharapkan terusum setuju tak dengan saya supaya perkara ini rela dikembalikan senapangnya untuk sama-sama kita uh, memtras uh, apa ni tanaman ini uh, musuh ini dan sudah tentunya juga veterina eh gawain tak mampu untuk menyelesaikan masalah ini terima kasih pengetu sewong ya saya setuju dengan ayanda cendro uh, saya berhubung dengan pelitan mereka menghadapi kekangan anggota dan juga logistik uh, perangkapnya ada satu kalau lihat depan mata yang melintas babi hutan ada 20. Satu tu terpaksa diagih-agih pula dikongsi dengan dunia lain, kawasan yang lain. Ha, dah masuk babi dalam hutan dalam dalam, dalam sangka nak, nak nak menembak pun satu hal. Tapi itulah saya setuju dengan cenderung. Kalau boleh diberi kebenaran kepada anggota rela yang anggota rela yang ditapis lah mempunyai rekod disiplin yang bagus dan juga berpangkat supaya mereka ni dibekalkan dengan senapang dan mereka dapat membantu untuk membasmi binatang liar. Bukan perkara kecil tuan-tuan. Ini ini cerita besar. Kalau kita nak menggalakkan rakyat bertujuh tanam tapi kita membiarkannya pula ada sangga sila sila menung. Uh, terima kasih kepada Titi Serum. Cuma saya ringkas dan pendek sajalah sebab mengambil masa Titi Serum. Uh, setuju tak? Ya, uh, Titi Serong, kalau kita kerajaan ini memberi subsidi kepada pengusaha-pengusaha pertanian ini dengan memberi subsidi pagar elektrik ataupun pagar Uh, tenaga solar ini untuk petani-petani bagi mencegah uh, babi hutan ini. Tuan -tuan. Uh, cadangan yang baik, saya bersetuju tapi uh, pagar elektrik tu kalau niat dipasang biarlah dalam uh, satu kelompok uh, petani yang besar lah. Kalau tanam 10 kaki kali 10 pasang pagar elektrik, uh, jenuh kerajaan mungkin nak langgung subsidi ya. Kan? Ha, uh, tapi boleh kita boleh fikirkanlah uh, pagar elektrik solar ini. Datuk Yang Dipertua dan Ahli Dewan, berdasarkan peruntukan untuk pembangunan sektor pertanian yang dibentangkan oleh Yang Amat Berhormat Menteri Besar sebanyak 58.5 juta pada tahun 2021, banyak manfaat yang bakal dinikmati oleh para petani dan pesawah serta nelayan. Bantuan yang disalurkan kepada para petani ini dilihat mampu memberi perkembangan positif dalam bentuk pembangunan infrastruktur pengairan, input pertanian dan lain-lain yang bersesuaian. Peruntukan sebanyak 2 juta kepada Jabatan Perikanan diberikan oleh Kerajaan Negeri juga dilihat memberi manfaat kepada para nelayan. Perkara ini menjadi satu keperluan kerana para nelayan juga memainkan peranan penting pembangunan ekonomi negeri. Permintaan tinggi oleh nelayan untuk ini saya sentuh agar ada jugalah peruntukan untuk menambah baik jeti nelayan di Titi Serong ada lima jeti nelayan. Di kawasan Kuala Kurau pun ada. Cumanya saya melihat adanya jeti ini tapi tidak disediakan bengkel untuk membaiki bot nelayan. Bot dan juga enjin. Kebanyakan nelayan nak baiki bot, nak kikih dia punya kritik tu, duduk dalam air. duduk, sihat dia pun duduk dalam air. Saya pun dah bina satu. tahun lepas saya luluskan peruntukan bina satu lah bot bengkel, bengkel nelayan uh, di uh, di Kuala Bagan Tiang untuk memudahkan uh, para nelayan membaiki bot mereka. Saya melihat daripada perkembangan industri hiliran. Barangkali ramai anak muda di kawasan-kawasan perkampungan nelayan ini ada minat untuk menceburi bidang pembaikan bot dan juga enjin. Jika boleh kerajaan menyediakan satu dana untuk disalurkan kepada anak-anak generasi nelayan ini untuk terlibat dalam kerja kepakaran kemahiran untuk membaiki bot dan juga enjin bot. Para nelayan di kawasan saya ni kalau nak baiki enjin bot, terpaksa pergi ke Pening ataupun di Taiping. Tapi kalau kita ada kepakaran, wujud, diwujudkan kepakaran di anak kampung, hantar mereka dalam kemahiran dalam 6 bulan, insyaAllah industri ni akan berkembang dan ekonomi setempat itu juga akan hidup. Saya harapkan perhatian diberikan oleh Jabatan Perikanan ataupun Lembaga Kemajuan Ikan Malaysia supaya perkara ini dipandang serius kerana hampir puluhan tahun para nelayan ini tidak mendapat tidak mendapat uh, infrastruktur yang sewajarnya. Datuk yang dipertua berkenaan dengan impak daripada COVID-19. Kita memahami ramai yang telah kehilangan pekerjaan ekonomi Malaysia lebih buruk berbanding krisis ekonomi 1998-2008. Tidak dinafikan pandemik ini memberi kesan yang amat membimbangkan dari sudut kesihatan dan keselamatan ekonomi sosial di setiap negara. Ramai yang telah hilang punca pendapatan dan kita mengharapkan juga kehilangan punca pendapatan ini tidak memberi tekanan jiwa dan emosi kepada mereka yang bakal merosakkan kehidupan sosial keluarga terutamanya yang terkesan. Kebimbangan pihak Kemang kita juga adalah bagaimana kita nak menempatkan orang-orang yang kehilangan pekerja dalam masa yang sama juga mahasiswa yang bakal keluar daripada universiti ini perlu juga mencari pekerjaan. Oleh yang demikian, saya ingin mencadangkan satu kaedah yang lebih holistik mungkin boleh diberikan kepada pihak PASAK untuk menyediakan uh, uh yang Mohamad 5 minit, eh. Lima minit menyediakan data-database yang boleh kita kongsi dengan pihak kerajaan persekutuan. Contohnya, kalau kita lihat dalam beranjawan uh, yang bentangkan, pihak Maida telah membuat pelaburan sebanyak hampir 2 bilion dan difahamkan ada peluang pekerjaan 3,000 lebih. Saya harapkan peluang pekerjaan 3,000 lebih orang ini boleh ditempatkan oleh anak-anak Perak supaya mereka tidak keciciran. Datuk Ibn Tua, barangkali yang terakhir daripada saya, kita lagi melihat semalam pembentangan bajet di sebelah blok pembangkang dan juga mahupun di pihak kerajaan telah menerimanya dengan baik. Kita lihat juga bagaimanakah kesepaduan hati seluruh ahli Dewan ini menyokong usul yang dibawa daripada terung untuk memberi sokongan penuh kepada yang amat berhormat Menteri Besar dalam lantikan kali ini. Yang inilah kita perlu tunjukkan kematangannya. Bagaimana kepimpinan adil itu harus dilihat. Inna Allah hayak murukum antuadul amanati ila ahliha wa iza hakamtum bainan nas an tahkumu bil adl innallaha na'ima ya'izukum bi innallaha kana sami'an basira sesungguhnya Allah telah menetapkan kepada kalian untuk memilih pemimpin yang benar-benar ahlinya setelah pemimpin itu telah terpilih laksanakanlah hukuman itu dengan seadil-adilnya sesungguhnya Allah itu tempat pengajaran yang terbaik Allah itu maha mendengar lagi maha melihat surah an-nisa jadi saya melihat kepimpinan daripada yang amat berhormat menteri besar ini telah melakukan keadilan yang sewajarnya. Maka raikanlah keadilan ini dengan sebaik-baiknya kerana rakyat di bawah mendambarkan khidmat bakti kita. Sebelum akhirnya, Datuk yang tua yang terakhir, izinkan saya memberi sedikit teguran kepada seorang ahli yang berhormat yang terlibat secara langsung dalam perbahasan sesi yang lepas yang dibawa usulnya oleh daripada pengkalan baru berkenaan dengan undi percaya. Ahli yang berhormat tersebut telah menggunakan satu ataupun dua istilah yang tidak bersesuaian iaitu derhaka dan pengkhianatan. Dalam proses-proses demokrasi pemilihan dewan undangan ini untuk melantik seorang ketua yang baru. Demokrasi membenarkannya tetapi ucapan derhaka yang disampaikan itu adalah sangat mengguriskan hati ahli-ahli dewan. Derhaka dalam penggunaan kamus dewan bahasa bersesuaian untuk dua, dua golongan. Yang pertamanya golongan sudah tentulah ibu perti kita. Jangan sesekali kita derhaka kepada ibu bapa. Dan yang keduanya, titah sultan itu jangan dilanggari, jangan didahakai. Saya mohon teguran yang daripada hati yang perlu tundus ikhlas ini, bukan teguran untuk menjarakkan hubungan kita, tapi teguran untuk memperbaiki dan permohonan maaf dapat dibuat oleh adun yang tersebut supaya dapat meredakan keresahan dan ketidakkeselesaan. Teguran ini adalah teguran yang baik pada kira-kira saya kira kerana Hansard telah tertulis bahawa Ali yang berhormat itu bercakap soal pendaharkaan dan pengkhianatan. Hansard itu akan menjadi rujukan kepada generasi yang akan datang kerana sejarah telah terukir dalam sedang dewa yang lepas, menteri besar ditukarkan dalam undi tidak percaya, undi percaya. Jadi kalau Hansard itu, barangkali ucapan yang akan sampai kepada yang berhormat tersebut, diperbetulkan Hansard yang lepas itu akan diperbaiki, akan dipadam. Terima kasih. Mohon maaf setiap daripada kita ini ada tanggungjawab dan uh, ke, uh, tanggungjawab dan judugaan hidup ramai yang terkesan daripada COVID-19 tidak apa yang boleh saya ucapkan melainkan wasbiru indallah ma'as sabirin bersabarlah sesungguhnya Allah bersama dengan orang yang sabar wabillahi taufiq wa hidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh titi serong menyokong belanjawan 2021 Terima kasih yang berhormat daripada kawasan Titi Serong. Sekarang saya jemput yang berhormat dari kawasan Simpang Pulai. Terima kasih. Terima kasih kepada uh, yang yang dipetua uh, Dewan Undangan Negeri Perak, sama berhormat Menteri Besar, Presiden uh, Pimpinan EXCO yang uh, baru dilantik, ahli-ahli ahli yang berhormat Ketua Pembangkang, Ketua-ketua jabatan agensi, uh, para uh, media, tuan-tuan, hadirin dan hadirat yang saya hormati sekalian. Terima kasih kerana mengizinkan saya simpan pulai mewakili blok pembangkang untuk membahas rang undang-undang bagi bajet tahun 2021. Kita baru saja uh, mengalami satu krisis politik yang melanda di negeri Perak. Tapi atas kebijaksanaan ahli yang berhormat dan uh, kebijaksanaan Duli Yang Maha Mulia Tuanku Sultan telah pun uh, meredakan suasana dan menyelesaikan masalah ini secara totalnya. Dan saya nampak semalam yang berhormat Menteri Besar yang baru telah pun membentangkan satu bajet yang bagi saya adalah satu sejarah ataupun norma baru dalam arena politik negara kita. Saya ada beberapa perkara saya yang saya ingin bagikan. Yang pertamanya secara umum total tentang intipati belanjawan yang dibentangkan oleh Yang Amat Berhormat Kota Kampan semalam. Saya ingin memetik satu ayat yang dibentangkan oleh Yang Amat Berhormat Menteri Besar semalam. Beliau berkata, belanjawan 2021 ini adalah belanjawan kita. Kita itu bermaksud bukan belanjawan yang dirangkakan khususnya untuk adun-adun atau wakil rakyat kerajaan saja tetapi mengambil pertimbangan untuk merangkumkan kesepakatan persamaan ahli-ahli yang berhormat daripada blok pembangkang. Dan bagi saya, itu bukan satu perkara yang mudah nak tetapkan belanjawan, itu adalah belanjawan kita. Apatah lagi ayat itu dikeluarkan daripada yang berhormat ataupun yang amat berhormat kota tampan. Bukan mudah Kenapa saya kata bukan mudah? Penggal ini merupakan penggal kedua saya menjadi wakil rakyat, mewakili sekampung lain. Saya masih ingat lagi, penggal pertama saya junior masuk dalam Dewan, yang dipetua masih lagi wakil rakyat Kamote. Beliau fasih dan memahami perintah tetap. Apa jua serangan daripada blok pembangkang di sini, Pakatan Harapan, beliau boleh gunakan perintah tetap untuk melawan sebarang hujahan yang dilemparkan oleh Blok pembangkang. Saya masih ingat lagi, Trono dengan rungkut masa itu, sampai suasana tegang dalam Dewan, nak perempuk, bertumbuk, ajak lawan di luar. Suasana itu lagi saya masih boleh ingat. Lepas itu, cangkat jering, sekarang sungai rapat dengan teja, sekarang sudah jadi ahli parlimen Tanjung Malim, dengan setiawan, boleh berhujah, berdebat, bertikam lidah dengan yang amat berhormat pangkok dulu mantan Menteri Besar pangkok tentang hujahan ataupun pandangan yang berbeza lagi Temengoh dia punya hujah AK-47 tak habis-habis tak boleh nak masuk nak celah tak boleh masuk nak celah tak boleh masuk suasana itu saya masih ingat apatah lagi Kota Tamban dulu merupakan sini eksko sekarang yang amat berhormat Menteri Besar sekarang dalam hujah belanjawan yang dibentangkan oleh beliau, belanjawan itu belanjawan kita. Itu membawa maksud yang amat berbeza. Bagi saya, itu telah mempahatkan satu sejarah yang baru. Bukan setakat bagi Dewan Negeri ini, tetapi bagi negara kita dalam arena politik yang baru ini. Ini normal politik yang baru. Itu sebab saya ingin merakankan setinggi penghargaan kepada pihak yang amat berhormat macam besar juga rakan-rakan perjuangan beliau yang boleh sama-sama kita duduk mencari persamaan ketika lidah itu biasa suasana tegang pun biasa apa yang yang sudah lalu itu lalu water under bridge kita biarkan tapi yang penting apakah yang akan kita hadapi bersama ini adalah belanjawan kita dan saya ingin uh, memetik satu laporan saya baca beberapa uh, portal rasmi uh, baik uh, media arus uh, perdana ataupun uh, media parti-parti uh, saya baca ada satu uh, laporan uh, media uh, Harakan Delhi pada tahun 2020 Jun 21. saya ingin kongsikan pandangan itu kalau saya silap mohon uh, pembetulkan. Islam larang meminta jawatan pemimpin. Dan dalam laporan itu jelas mengatakan jangan engkau meminta jawatan pemimpin. Sesungguhnya jika engkau diberikannya dengan permintaan dengan permintaan maka engkau akan ditinggalkan dan tidak akan dibantu. Dan jika engkau diberikan tanpa permintaan maka engkau akan dibantu dan dapat pertolongan. Dan saya nampak jelas kota tampan tanpa memimpin, tanpa meminta jawatan itu, beliau sudah tentu akan dapat pertolongan dan kita semalam sebutak suara menyokong kepada Yang Maha Berhormat Menteri Besar Yang Baru. Sebab beliau tidak meminta. Jangan Islam mengajar kita jangan meminta jawatan. Kalau saya silap, tolong perbetulkan. Dengan itu, saya ingin membacakan pantun. Untuk apa daunnya lebat, kalau buah dimakan ingat. Untuk apa mengaku sahabat, kalau depa sanggup perkianat. Untuk apa tebalnya dahan, kalau akar rebut tak bertahan. Untuk apa kalian perlawan, kalau kita kongsi persamaan. Alir yang berhormat, Tuan ibu Betua, sahabat-sahabat, walau bagaimanapun saya uh, menyatakan penghargaan kepada Yang Berhormat Menteri Besar, tetapi saya masih melihat dalam bajet ini ada beberapa ruang yang boleh kita tambah baik. Saya faham Barisan Exco dengan Yang Amat Berhormat Menteri Besar baru saja menyenangi jawatan ini tak sampai seminggu pun. Itu sebab saya ingin menyatakan beberapa teguran ataupun cadangan penambahbaikan bagi pelaksanaan belanjawan 2021. Ada dua perkara yang penting yang saya ingin bangkitkan supaya boleh kita ada dari segi keberkesanan untuk melaksanakan belanjawan ini. Saya nampak ada banyak imbuhan-imbuhan program, aktiviti, projek, pembangunan perasanan dan sebagainya telah pun dinyatakan dalam ucapan belanjawan ini. Namun, saya melihat tahun ini, tahun 2020. Pelaksanaan bajet ini adalah tahun depan, tahun 2021. Tapi sampai sekarang, setakat semalam, yang amat berhormat Menteri Besar membentangkan belanjawan ini, saya masih tidak melihat ada usaha ataupun belum sempat lagi merangkakan usaha itu dalam menyatakan apakah perancangan jangka panjang bagi negeri Perak dalam sesuatu sektor dasar yang baru dalam tempoh lima tahun ataupun sepuluh tahun. Sebab saya khawatir setiap imbuhan yang disebutkan itu dari segi keberkesanan, efektifness itu boleh tak memanfaatkan kepada mereka? Berjaya ke program itu ataupun gagal projek itu? Berapa orang dimanfaatkan? Berapakah peruntukan yang telah pun diguna pakai? Berapa yang tak diguna pakai? Apakah program yang patut kita tambah baik? Maka saya ingin mencadangkan kepada Yang Maha Berhormat Menteri Besar supaya nya kelak nanti boleh merangkakan beberapa rancangan jangka panjang ataupun dasar yang baru bagi beberapa sektor yang uh, penting, sebab kalau kita lihat kembali masa uh, Pangko menjadi uh, besar beliau mengemukakan satu uh, apa tu filosofi ataupun uh, pelan yang jangka panjang yang memberikan tema aman jaya. Uh, mungkin kota tampan ada uh, sesuatu benda yang bagus tak kisah apa nama jua pun tetapi janji kena ada satu perancangannya lebih holistik, komprehensif dan jangka panjang. Jangan uh, tukar saja uh, exco, apapun tukar saja sesiapa dalam tema ini, perancangan itu ditukarkan. Saya faham sebab saya pernah memegang jawatan sebagai exco. Setiap perancangan itu mungkin akan ikut citarasa masing-masing, kehendak kawasan masing-masing. Saya boleh faham. Tetapi dasar asasnya kena kukuh supaya kita boleh ada satu pelaksanaan yang lebih memudahkan bukan setakat untuk kerajaan ataupun EXCO-EXCO tetapi kepada ketua-ketua jabatan dan pegawai-pegawai tertinggi boleh melaksanakan projek itu dengan lebih mudah dan tidak perlu sentiasa corner, U-turn dan petukar-tukar haluan itu sebab ada beberapa uh, uh, sektor yang saya rasa perlu memberikan uh, penekanan yang pertamanya dari segi food security, keselamatan makanan. Saya dipahamkan jawatan ini ataupun portfolio ini baru saja dimasukkan untuk seorang ekspor memikul jawatan itu. Saya ingin mencadangkan supaya kita harus menekankan dari segi dasar ataupun rancangan jangka panjang untuk food security. Sebab saya nampak dalam ucapan ini ada beberapa imbuhan yang saya tidak tentu adakah ianya berkaitan dengan keselamatan makanan contohnya 0.5 juta untuk kebun kerang 0.7 juta untuk projek kluster ternakan avokato bantuan pengeluaran ikan hiasan dan sebagainya kedua adalah tentang pembangunan ataupun pemuliharaan alam sekitar yang kita ingin memulihara ekosistem ataupun green plan bagi negeri perak. Ketiga adalah uh, dasar untuk uh, Industry Revolution 4.0. Saya rasa kita masih jauh ketinggalan berbeza dengan negeri-negeri lain ataupun negara lain. Uh, kita harus ada satu perancangan yang holistik bagi sektor ini. Dan uh, dua lagi uh, perkara yang saya ingin nak bagikan adalah pembangunan untuk Pulau Pangkor. Sebab saya nampak dalam bajet ini Menteri Besar masih sebut tentang van electrical yang bakal mengganti van pink di Pulau Pangkor. perkara ini sebenarnya sewaktu kami memegang jawatan sebagai exco telah pun berbincang. Dan ini bermaksud sepanjang tahun 2020 ini tidak dapat dilaksanakan. Kalau kita tak ada satu perancangan panjang KPI yang ditetapkan, maka benda ini akan berulang-ulang masuk dalam bajet, kata ada van elektrik, sampai tahun bila pun tak tahu dia akan laksanakan. Dan akhirnya adalah tentang dasar pelombongan dan pembangunan sumber mineral. Saya ingin tekankan perkara ini. Saya faham hasil daripada kerajaan negeri sebahagian besar adalah daripada hasil penemuan sumber mineral dan juga sumber pelombongan. Namun, Uh, dalam teks ucapan Yang Amat Menteri Besar juga menekankan bahawa kita akan mempromosikan Jo tourism di mana kita akan mempromosikan Jo tapak Jo tapak di geopark Lembah Kita khususnya dan satu lagi adalah yang dalam proses perwataan iaitu geopark di Lenggong namun uh, saya nampak uh, walaupun geopark uh, Lembah Kita sekarang di bawah Taman Negeri, Perbadanan Taman Negeri. Tetapi hakikatnya adalah setakat ini belum ada satu punca kuasa yang jelas untuk agensi ini menjaga kawasan-kawasan di dalam Jopak. Sebab sebarang pembangunan, rancangan pembangunan itu tidak melibatkan Perbadanan Taman Negeri. Tetapi jika ada masalah berlaku di kawasan-kawasan alam semula jadi flora, faunanya ataupun penemuan-penemuan fosil yang baru itu akan cari peperangan uh, taman negeri. Saya rasa itu uh, harus jelas dan uh, kita bakal akan ada satu Jopak yang baru di Lenggong sekarang di Kinta, kita harus ada satu punca kuasa yang jelas ataupun menggubalkan satu enactment yang baru bagi uh, menyesuaikan uh, supaya uh, Jopak ini dengan pembangunan uh, sumber mineral kawasan pengkuarian di Lembang Kinta itu, kita boleh mencapai satu persefahaman ataupun pembangunan secara lestari. Baru-baru ini, kita dengan usaha NGO Kinta Valley Watch, mereka telah dibantu oleh beberapa saintis, dua saintis, Dr. Rose Fatiha dan Lin Zhe Zhen, menemui fosil gigi stegeton yang dijangkakan... Okey, teruskan 5 minit eh. penemuan fosil gigi Stegodon yang dijangkakan sekurang-kurangnya 30,000 hingga 50,000 tahun yang dulu. Stegodon itu bermaksud gajah purba. Kedua-dua saintis itu telah menemui fosil ini dan bagi saya dia bukan setakat hanya ada fosil ini tapi sejak kebelakangan ini kumpulan ini mereka menemui banyak nilai-nilai uh, uh, warisan uh, geologi uh, dan sebagainya di kawasan geopark lembah kita. So bagi saya adalah uh, mustahak supaya kita boleh jelaskan punca kuasa bagi perbadanan taman negeri ataupun bagi pembangunan geopark lembah kita dan bakal kita menerima geopark uh, uh, di kawasan Lenggong. um uh, Masa dah banyak uh, okay. uh, Satu lagi adalah Itu adalah uh, bab dasar uh, Rancangan jangka panjang Long term plan ataupun dasar uh, Untuk negeri Perak dan Satu lagi adalah saya ingin mencadangkan Kepada yang amat berhormat Menteri Besar Supaya kita sediakan ataupun uh, Ada satu uh, sistem Bagi uh, Melaporkan keberkesanan Setiap pelaksanaan Projek dan um, Aktiviti setiap genap 6 bulan kalau boleh senaraikan semua rancangan projek setiap imbuhannya siapa pesertanya sejauh mana keberkesanan itu boleh kita melihat dan melayari di laman-laman web dan kita boleh menilai apakah progres setiap projek itu dilaksanakan akhir sekali bab kesihatan saya nampak Sejak beberapa minggu ataupun beberapa bulan ini Negeri Perak masih lagi kita tidak boleh mengatasi pandemik COVID-19 Angka dia naik dan turun dan sekarang angka itu masih lagi membimbangkan Saya ingin bertanya adakah kita menghadapi masalah ini Atas faktor kekangan dari segi bantuan pegawai kesihatan awam yang mereka uh, sepatutnya diberikan tugas untuk buat tracing, uh, isolation, treatment dan juga quarantine. Dan saya ingin tanya adakah sebab kekangan tak cukup kaki tangan ataupun pegawai kesihatan awam yang menyebabkan uh, kes COVID-19 di dalam negeri Perak itu merebak secara uh, cepat jika benar jika benar saya ingin mencadangkan kepada Yang berbahagia menteri besar supaya boleh ada satu pertambahan bajet dari segi pertambahan pegawai secara kontrak walaupun di bawah negeri saya faham bab ini di bawah kementerian kesihatan Malaysia tetapi jika kerajaan negeri boleh membantu untuk menambahkan pengambilan pegawai-pegawai secara kontrak sebab uh, saya faham di belanjawan di persekutuan akan ada 2000 uh, pegawai kesihatan awam diambil tetapi proses itu diambil oleh uh, JPA mungkin akan mengambil masa yang lambat dalam 3 bulan ataupun 6 bulan. Itu pun tahun depan baru akan mula untuk proses pengambilan baru. Jika kerajaan negeri boleh mengambil uh, tindakan yang pantas jika benar uh, kekangan uh, pegawai itu berlaku maka saya rasa uh, kerajaan negeri bolehlah bertimbang untuk menyediakan satu peruntukan yang tambahan bagi mengatasi masalah ini. Akhir sekali, rumusan kami faham sekarang suasana dalam sidang dewan sudah berbeza. Dulu jelas kerajaan barisan nasional berlawan dengan pembangkang. Selepas itu barisan nasional berlawan dengan barisan alternatif. Selepas itu Barisan Nasional berlawan dengan Pakatan Rakyat. Selepas itu Barisan Nasional berlawan dengan Pakatan Harapan. Tetapi saya ingin nak bertanya satu soalan saja. Tadi semua carangan. Satu soalan saja yang saya ingin nak tanya kepada Yang Amat Bomah Kota Tampan. Sekarang Pakatan Harapan dengan siapa? Barisan Nasional, Perikatan Nasional, Wafakat Nasional, ataupun apa nama dia sekarang kerajaan. Itu yang saya ingin tanya. Kalau ada lembaran politik yang baru, mungkin sekarang Barisan Nasional Plus, Perikan Nasional Plus, ataupun apa nama dia. Mungkin itu yang sekarang rakyat di bawah tengah runcing. Sebab kita lihat di Sabah, gabungan rakyat Sabah. Itu kami pun agak keliru juga. Saya hanya ingin lah sajalah. Ingin pencerahan. Apakah sekarang situasi itu? Barangkali yang berhormat tidak menjawab tetapi saya ingin menegaskan bahawa Pakatan Harap bersedia untuk ada perbincangan ataupun dialog yang secara konsisten supaya kita boleh membawakan manfaat kepada rakyat di negeri Perak. Sekian saja, sekali lagi saya ingin menyatakan penghargaan kepada semua pegawai-pegawai tertinggi yang turut menyumbangkan dalam penyediaan bajet Belanjawan 2021 dan pun disampaikan disempurnakan oleh, disampaikan oleh Yang Mabahumat Menteri Besar Kota Tampan dan harap dalam masa yang terdekat pandemik ini dapat kita atasi walaupun vaksin mungkin akan ditemui dalam masa terdekat tetapi jangan kita ingat vaksin sampai saja segalanya dapat diatasi. Dia akan ambil masa yang panjang juga dan itulah kita harus bersatu hati bersepakat dalam membela nasib rakyat. Sekian saja. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat daripada Simpang Pulai. Untuk seterusnya saya menjemput Yang Berhormat dari kawasan Lubuk Merbau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Rabbi syahri sadri wa Andri amri Wahni wa Melisani, umdatan milisani yang berhormat Datuk Yang di -Petua. Yang Amat Berhormat Menteri Besar, Yang ber, Yang Berhormat Yang Hormat Ali Esko, Yang Berhormat Ketua Pemangkang, Ali Ali Yang Berhormat Pegawai-pegawai Kerajaan dan Pemahati Yang Dihormati sekalian. Bersyukur kepada Allah SWT kerana dengan limpah kuniannya dan inayahnya kita telah berjaya mengadakan persidangan untuk seterusnya dan uh, peti lubuk obor menjunjung duli di atas kebijaksanaan duli yang maha mulia Putera Sri Sultan Perak untuk menyelesaikan kepimpinan dalam negeri Perak dan tahniah diucapkan kepada Yang Amat Berhormat Menteri Besar baru di atas pelantikan beliau selaku menteri besar yang untuk seterusnya alhamdulillah terima kasih banyak-banyak kepada datuk yang dipertua kerana membenarkan lubuk mobile untuk membahaskan belanjawan yang dibentangkan oleh Yang Amat Berhormat Menteri Besar Perak Belanjawan yang bertajuk bertemakan Perak Negeri Berdaya Tahan, Mampan dan Inklusif. Jadi Alhamdulillah dengan melihat kepada belanjawan ini, dia bersifat holistik, menyeluruh. Dan dilihat daripada belanjawan ini tidak ada yang dikatakan yang dipinggirkan, terpinggir ataupun tertinggal. Jadi Alhamdulillah dengan keyakinan yang diberikan kepada barisan Yang Amat Berhormat Menteri Besar dan juga Esko, kita yakin segala usaha yang akan digembelingkan termasuklah daripada YB-YB yang ada ini akan menjurus kepada pembangunan di kawasan masing-masing. Kerana semuanya diistilahkan tidak terpinggir dan tidak tertinggal. Jadi kita melihat apa yang di, dikatakan dalam banjolah ini ialah inklusif. Dalam perkataan lain, dia memberi masuk kepada inklusif ni ialah komprehensif. Iaitu semua tergolong tanpa mengira bangsa, tanpa mengira agama dan etnik yang berbagai-bagai. Jadi saya melihat, Lubang Mobau melihat belanjawan ini sebagai satu simbolistik iaitu mempunyai apa ni kekuhan yang boleh memantapkan pembangunan rakyat di negeri Perak dan simbol konstruktiviti dengan Z, iaitu membangun kesinambungan kepada pembangunan yang lain. Jadi, Lubang Obang amat menyokong penuh segala usaha untuk membangunkan negeri Perak ini kerana ia lebih modifat, menyeluruh. Saya ingin merujuk terus kepada pelanjawan, itu berkaitan dengan pelancongan. Satu-satunya belanjawan yang memberi kesan positif iaitu menyumbang 18.3% kepada aktiviti utamanya pada tahun 2019 iaitu kepada subsektor perdagangan runcit, penginapan dan makanan. Jadi kita yakin bahawa dengan adanya aktiviti pelancongan, kerana pelancongan ini dia memberi pendapatan yang diversity. Semua boleh merasa. Dengan adanya pelancongan, penginapan berjalan dengan baik dan dengan ada pelancongan, urusan jual beli, runcit boleh diadakan Hatta penjual Es krim pun boleh cari makan Jadi ini Bersifat diversity Semua boleh cari makan Tidak banyak sedikit Cuma yang terjejas Besar ialah Hotel-hotel yang besar Almaklumlah Karena pada ketika PKP ini Yang Memang tidak membenarkan Pelancong luar masuk Malahan penduduk negara kita pun tak boleh melancong keluar. Jadi ini mendatangkan pendapatan kepada negara kita mengurang kerana tidak adanya kemasukan wang asing ke negara kita. Dan yang lagi satu yang lebih baiknya ialah tidak ada mengalirnya wang negara ke negara luar. Jadi dalam kesempatan ini saya yakin dalam penjawaban yang diberikan oleh Yang Amat Berhormat Menteri Besar kita dapat mengembalikan semula negeri Perak ini sebagai tempat tumpuan pelancongan domestik seperti yang dikatakan oleh uh, Pangko tadi kita sebelum ini 9 tahun berturut-turut kita merupakan negeri utama yang mendapat pelancong domestik yang tertinggi. Dan kita yakin uh, Yang Amat Berhormat Menteri Besar akan menuju ke arah ini kerana di kota tampan sendiri ada tempat-tempat pelancongan yang banyak dan saya dimaklumkan baru-baru ini Menteri Pelancongan pun ada melawat di kota tampan. Jadi usaha ini perlu diteruskan Lagipun di negeri Perak ni banyak sumber asli yang banyak. Dan juga tempat-tempat pelancongan berbentuk ekoturism. Ada hutan semula jadi, ada tempat prasejarah, ada pantai, ada pelabuhan yang menarik seperti di Pulau Pangkor yang bebas cukai. Dan ini boleh menarik khususnya domestik yang pelancong domestik yang daripada Kuala Lumpur dan juga daripada negeri Pinang. Pulau Pinang dan uh, kerana kesempatan semasa COVID, kita pun tak tahu COVID-19 ni dia berakhir bila. Tapi yang pastinya COVID semalam dah, pandemik COVID-19 ini sukar untuk berakhir dan um, Menteri Kanan Keselamatan telah memaklumkan bahawa pada 2021 ini mungkin tidak ada PKP dah. Maka untuk bijak cergas sama ada dalam sosial dan juga dalam ekonomi dan sebagainya kena menjaga diri sendiri dan juga keluarga sendiri. Jadi dalam kesempatan yang ada ini kita berharap aktiviti pelancongan ini dirancakkan supaya kita memperoleh pendapatan yang lebih baik dan rakyat negeri Perak ini menjadi lebih pendapatannya lebih terjamin. Kalau tidak banyak, dapat sedikit pun jadi. Jadi saya ingin juga merujuk kepada beberapa program untuk menarik pelancong khususnya yang telah dilakukan pada tahun ini. Contohnya ada promosi Mah Kenai Perak. Jadi terima kasih tahniah kepada mantan MB yang lalu kerana uh, promosi ini ada siri-siri dalam TV3 yang uh, boleh menarik ha? uh, uh, daripada negeri lain untuk datang ke Perak. Cuma kita takutkan orang Perak pergi ke Perak banyak. Ha? Dan lagi satu saya ingin mencadangkan bahawa program ini dibuat dalam pelbagai bahasa. Ya. Ha? Supaya dalam bahasa uh, Cina boleh masuk dalam siaran-siaran uh, uh, berbahasa Cina dan bahasa India. Supaya kita macam suasana yang lebih baiklah. Kalau pelancong berbahasa Cina tu dia boleh pergi ke kampung-kampung Melayu dan juga berbahasa India dan dan orang-orang Melayu ni dia pergi ke tempat-tempat yang ada pelancongan yang berkaitan dengan orang-orang Cina. itu merupakan satu langkah integrasi yang baik untuk menjamin bahawa negeri Perak ni dari segi politik ni kita dah nampak ada tidak ada pada ketiga ini kurang ada problem konflik politik. Kita nak melihat rakyat Perak ni berbagai kaum untuk mendapatkan sumber pendapatan dari berbagai sudut dan uh, sumber yang lain. Kemudian saya ingin uh, berujuk kepada pendidikan. Ya, uh, Lubuk uh, terima kasih kepada Lubuk Mbah dan juga yang berhormat Datuk Speaker. Uh, mengenai ucapan bahas yang eh, Ahmad uh, Lubuk Mubah mengenai pelancongan, di mana Lubuk mengatakan bahawa sekarang ini bahawa pelancong suka kepada alam semula jadi dan juga sumber asli dan juga tempat-tempat yang bersejarah dan kita menggalakkan uh, pelancongan domestik ini dan saya ingin menarik perhatianlah uh, mengenai tarikan kita kepada pelancong untuk hadir ke kawasan-kawasan yang sumber asli dan semula jadi seperti contoh uh, saya memberi uh, hutan Lipur Ulu Kenas ya mendapat, mendapat uh, rungutan daripada uh, pelancong yang datang bahawa tak masuk ke hutan Lipur Ulu Kenas terlalu tinggi dan ini mengakibatkan uh, kekurangan pelancong untuk hadir ke hutan Lipur tersebut. Uh, di mana dimaklumkan bahawa setiap uh, seorang dikenakan bayaran RM2 dan kenderaan juga dikenakan RM2. Bermakna satu kenderaan, uh, satu ya, kalau pelancong datang dikenakan bayaran kalau lima orang sepuluh ringgit ditambah dengan kenderaan jadi dua belas ringgit jadi ini membebankan untuk orang datang ke hutan Lipur Ulu Kenas itu jadi kalau yang Bapak Lubuk setuju supaya kita kurangkan sedikit bayaran cukup sekadar dikenakan bayaran kereta saja tidak gunakan kepada penumpang ini boleh mendatangkan pelancong yang ramai ...terutamanya contohnya di ekosistem... ulu Terima kasih. Ya, terima kasih, Manong. Saya setuju dan masuk dalam sebahagian... ...daripada ucapan saya. Saya masuk kepada... pembangunan pendidikan dan... ...modal insan. Ramai... Um, uh, ...wakil rakyat tadi... ...mengkukuhkan bahawa... ...masalah utamanya pada ketika ini ialah... ...tentang... Uh, uh, ...kemudahan... Uh, ...untuk uh, komputer... ...contohnya. Jadi saya dapati memang itu adalah mana Sabah masalah itu cuma yang um, saya nak beri tumpuan sikit ialah tentang ini cadangan saya tentang um, pendidikan ini ialah pengurusan kepada sekolah agama rakyat ha? Di, dalam bajet itu dalam buku besar B18 peruntukan untuk sekolah takyah 7.5 juta Azuddin 6.4 juta dan Uh, uh, apa ini, sekolah Dr. Nazrin uh, 7 juta Jadi peruntukan ini uh, Merupakan Peruntukan yang banyak juga Diberikan Pada saya dulu pada ucapan yang lalu Ada juga saya merukakan Syur pada ketika ini Sekolah-sekolah uh, uh, Agama rakyat so, Contohnya bukan sekolah, sekolah menengah Agama negeri Semain Contohnya di negeri Selangor semua sekolahnya dah masuk SABK. Sekolah agama bantuan kerajaan yang mengikut aliran kebangsaan dan sekolah ini pun mengikut aliran kebangsaan juga. Jadi uh, saya dulu memang agak berat dan nah, untuk uh, masuk saya dulu lah, uh, ada sekolah agama. Jadi lembaga sekolah tu memang dok menahan jangan masuk. Ya. Tetapi setelah uh, mendengar apa kemudahan yang diberi oleh SABK ini daripada Kementerian Pendidikan, Kementerian Pendidikan pada ketika itu menyatakan bahawa dia nak beri nafkah. Beri nafkah itu maknanya dia menampung pembelanjaan mengurus iaitu pembayaran gaji, pembayaran mengurus yang lain, makan asrama, pembaikan dan kegiatan kokurikulum banyak jimat dia. Jadi saya ingin mencadangkan semula supaya uh, sekolah ini diserapkan seperti mana sekolah Idrisiah. Dia masih lagi ada identiti dia. Dia masih lagi melaksanakan dan merupakan sekolah terbaik. Jadi cadangan saya supaya uh, untuk mengurangkan perbelanjaan ini dan uh, sekolah ini diberi kepada value added Mungkin dia mengambil pelajar menengah atas. Seperti Kolej Islam Kelang dulu yang kini diberi nama Kolej Islam uh, Sultan Alam Sah yang masih terkenal dan masih mengeluarkan apa ni cerit pandai daripada anak-anak negeri -anak dari Selangor. Dan, jadi saya mencadangkan supaya uh, dilihat perkara ini supaya dapat memberi satu vision baru visi baru kepada sekolah agama menengah negeri Perak ini kemudian saya ingin merujuk kepada uh, belia dan sukan huh? belia jadi yang pertamanya saya lihat memang ada uh, uh, ditumpukan kepada kepimpinan dan juga semangat sukarelawan tapi satu yang sangat penting yang nak saya tuju nak dia ajukan di sini ialah pada tahun depan bulan Julai akan diwujudkan pengundi baru dan dewan negeri ini pun telah bersetuju untuk menjadikan umur 18 tahun itu sebagai pengundi baru. Kita berharap khususnya Kementerian belia dan juga esko belia ini memberi tumpuan kepada budaya untuk menanamkan politik yang lebih matang. Umur 18 ni dia lebih mengikut rakan sebaya. Apa kata rakan sebaya itulah dia jadi ikutnya, dia nak mengundi siapa nanti. Dan kita mohon khususnya daripada Kementerian Pendidikan ataupun Esko pendidikan juga terlibat melalui pasak untuk membina generasi ini supaya tidak uh, menyimpang, menyeleweng ataupun melencong daripada matlamat untuk memimpin memilih pemimpin yang mempunyai wawasan yang baik demi untuk pembangunan tempat ya setempat dan juga pembangunan negeri Perak. Jadi itu cadangan saya. Kemudian saya ingin melihat juga tentang apa ni bekalan air ni. Ini saya nak merujuk kepada di kawasan saya lah, Lubuk Merbau. Masih ada terdapat bekalan air yang belum sempurna ataupun belum dapat ke rumah di kawasan-kawasan pendalaman di di kawasan-kawasan di Pekan ataupun di pendalaman seperti di kampung-kampung. Jadi uh, saya ingin Apa terima kasih eh kat dan juga terima kasih kepada Lubuk Merbau berhubung dengan uh, uh, apa tadi? Uh, LAP, eh ya, berhubung dengan air ya. air Ya betul. Saya mungkin lubuk membawa terlepas pandang berhubung dengan penampatan baru. Ya. Di mana dulu tempat ini tidak ada penampatan. Dia punya main pipe dia jauh. Jadi dari sini sini banyak di kelang kelangan kampung, terutamanya di kawasan saya, jauh pipe main pipe itu dengan dengan rumah yang ada sekarang. Ini menyebabkan tekanan air dan sebagainya Uh, tak dapat uh, begitu lemah dan saya mencadangkan supaya lembaga perak atau pekerjaan untuk mengkaji semula, melihat semula permohonan-permohonan daripada kampung-kampung berhubung dengan uh, masalah air ini, air bersih ini. Terima kasih. Terima kasih, uh, Cendro, menyambung ucapan saya yang bahas tadi. Cuma yang uh, daripada lembaga air ini. Kita melihat pada ketika ini, um, kita mengambil peluang lah daripada uh, krisis air negeri Selangor supaya kita dapat uh, menjual air kita ke negeri Selangor dengan baik. Jadi, kawasan di tengah negeri Perak ini kita tumpukan kepada sumber air yang ada. Jadi, yang di sempadan-sempadan ini kalau boleh kita eksportkan air itu sebagai sumber pendapatan kepada negeri lah, ke negeri Selangor mungkin boleh masuk ke sebelah uh, uh, rawang dan sebagainya dekat-dekat situ. Kemudian di sebelah utaranya uh, Penang. Pinang, uh, negeri Pulau Pinang. Jadi dia sempadan dengan uh, Kerian. Jadi sumber air boleh disalurkan kepada negeri Pulau Pinang dan air di Kerian itu boleh diambil daripada Perak, negeri Perak yang di tengah-tengah mungkin daripada kuala kamsa dan sebagainya. Jadi mungkin ini akan menambahkan lagi pendapatan uh, kepada uh, kerjaan negeri Perak. Kemudian Speaker, uh, sepanjang. Lah. Oh. sepanjang. Silakan. Saya nak tambah sikit ajalah. Uh, saya bersetuju, amat bersetuju pandangan Lubuk Awan Mabau iaitu krisis air di Pulau Pinang. Jadi amat bersetujulah di antara ayo di Perak ni antara Pulau Pinang. Terima kasih. Terima kasih, Pasir Panjang. Setuju. Ha? Uh, kemudian pengangkutan awam. Pertamanya saya mewakili uh, kod daerah Kuala Kansa. Iaitu ada uh, adun di situ, Manung, Jandan, Cenderuh, Lintang. Uh, ha? mengucapkan banyak terima kasih kepada Yang Amat Berhormat kerana memberikan perkhidmatan tambah bas RM seringgit, diperluaskan ke Kuala Kangsar. Jadi kami di sini pagi-pagi amat berterima kasih dan kita mohonkan insyaAllah akan bermula perkhidmatan ini bermula daripada Januari ini nanti insyaAllah. Jadi di samping itu juga terima kasih juga saya ingin sampaikan kepada Yang Amat Berhormat di atas usaha-usaha untuk membuat saliran untuk mengelak banjir. Uh, tambatan banjir ini di kawasan saya, di kawasan cenderung, selalu sangat banjir ini. Ini kerana banjir di kawasan Hulu ini dia berpunca daripada, kalau di Padangah dia, dia daripada bukit Perak Anjung. Kerana Perak Anjung Simen itu dah botak keliling nampak pokok di tengahnya dah botak eh. jadi bila hari hujan lebat air itu bertakung di atas eh. dia tak menampung tak boleh nak menampung uh, laluan yang sempit yang tidak uh, di di apa ni di di aliran air yang lebih baik dan bukan itu saja dia menyebabkan sebelah cangkak jering pun akan mengalami masalah banjir kilat ini dari ketua pembangkang lebih tinggi tadi fenomena cuaca. Jadi kita kita tahu ada fenomena cuaca ni pada hujung tahun. Jadi kita mohon uh, JPS khususnya untuk uh, adanya peruntukan ini. Terima kasih banyak-banyak untuk memastikan bahawa aliran air sungai itu kerana ini di Kalau banjir di hilir itu dia ada Uh, ada ukurannya dengan fenomena air pasang, Tapi di ulu ini dah, dah tentu. Bila berlakunya banjir, ialah pengaliran air itu tidak sempurna. Jadi kita terima kasih, khususnya Lubuk Mawabau, terima kasih di atas peruntukan yang diberikan kepada uh, daerah Kulkansa untuk uh, menampung uh, perbelanjaan membaiki saliran air di dalam uh, daerah Kuala Kangsar. Kemudian uh, saya juga ingin masuk mencelah. Ya. Ada berapa banyak lagi Dato' Yang Betul? Uh, ada lagi 4 minit. 4 minit lagi? Saya ingin uh, melihat tentang uh, balik pada tentang peruntukan uh, kepada pembangunan insan Iaitu peruntukan untuk uh, sekolah tafis ya? Diberi uh, peruntukan yang baik uh, untuk menampung sekolah-sekolah tafis khususnya yang swasta Iaitu pendidikan tafis diberi uh, perkara intipati ucapan uh, pelajaran itu perkara 66.4 Iaitu pendidikan tahfiz 3.4 juta Belanja mengurus 10,000 fasa pertama 5,000 fasa kedua Jadi Sekolah tahfiz ini Kita dapati Dia banyak ditumbuh Dan dia mengajar tahfiz Mengikut Silibus Yang diberikan oleh Mahat tahfiz tersebut Dan adanya langkah untuk selaraskan silibus ini sangat baiklah dan uh, kita yakin sekolah-sekolah tahfiz ini dapat menampung sebahagian sedikit pembelajarannya kerana sekolah tahfiz ini uh, dia pembelajaran untuk mengurus tu memang agak tinggi dan uh, jika ada bantuan yang diberikan ini memang boleh dilaksanakan kerana ustaz yang mengajar ataupun uh, guru yang mengajar di sekolah tahfiz ini memang terkenal dengan lebihnya semangat sukarela. Ya? Mereka ni murabbi uh, murabi nak mem nak membina uh, murid mereka supaya menghafaz Quran yang baik. Walaupun uh, sekolah yang berairan kebangsaan ni ada cuti dia panjang. Memang kita akui lah kalau program tahfiz ni pada masuk ke sekolahnya budak-budak boleh hafal. Balik ke rumah, ha? budak dah tak boleh hafal dah. Kerana adanya apa ni? gangguan-gangguan daripada yang lain, terutamanya daripada TV dan rakan-rakan. Jadi kalau di sekolah tahfiz, dia tak ikut. Kadang-kadang pelajar yang belajar di sekolah tahfiz tu dia tak balik-balik. Dia menghafal dan mendapat ilmu yang baik daripada guru yang diberikan. Mohon menjelaskan sekejap. Boleh? Boleh. Terima kasih. Saya berterima kasih di atas perbincangan mengenai sekolah tafiz ini. Tapi ada satu yang menarik perhatian saya. Berkenaan dengan kebersihan sekolah tafiz swasta ini. Bagi saya, rata-rata yang kita sendiri lihat, kebersihannya berada di bawah tahap kritikal kadang-kadang. Jadi, bolehkah kalau kita ada satu orang kata perbincangan perbincangan ataupun ada jawatankuasa yang ditetapkan oleh PBT ataupun majlis daerah untuk melihat tahap kebersihan sekolah tahfiz ini supaya anak-anak yang berada di sekolah tahfiz ini dijaga rapi kadang-kadang balik rumah tengok ada kudis di kaki dan sebagainya tidak ada pemantauan daripada agensi-agensi yang terlibat terima kasih minta mohon masukkan dalam speech ya, terima kasih saya Uh, mohon dimasukkan. Memang dia akui kerana pelajar ni dia dia tumpukan kepada al-Quran, dia lebih kepada ibadat, tambah ilmu dan sebagainya. Jadi aspek-aspek uh, yang sampingan surum program ni dia tidak diambil berat. Jadi kalau masyarakat sekeliling itu sama community pun sama terlibat, uh, kita mohon tahfiz tu memberi ruang untuk bersama dengan komuniti kadang-kadang komuniti -kadang ni membantu sekolah tafiz ni dia panggil untuk baca doa, baca yasin dan sebagainya solat jenazah. Dia panggil budak tafiz Ya jadi ini juga dapat menampung uh, apa ni uh, kekuatan kepada komuniti yang berhampiran dengan sekolah tafiz Kemudian uh, uh, yang uh, saya rasa yang terakhir ialah kita uh, di, di, dinyatakan tadi dalam uh, perbelanjaan ini uh, Belanjawan ini ada bajet untuk pertanian Pertanian ini untuk luar bandar ya? Banyak di, beri, disumbangkan untuk belanjawan Tuh, Khususnya saya ambil kaitan dari segi penternakan ya? Kita nak melihat Haa uh, penternakan ni uh, maju dengan lebih hebat lagi kita mohon veterina dia perbelanjaan ni diberi uh, lebih uh, uh, diberi tumpuan kepada tempat apa ni di luar bandar ya? Ha? kalau ada uh, pada ketika ini uh, bantuan untuk penternakan ni diperlukan kerana penduduk luar bandar ni dia tidak ada kerja yang tetap. Bila ada bantuan benih, lembu, kambing dan sebagainya, dia boleh memperkuatkan lagi ekonomi desa dia. Di samping dia bekerja untuk kegiatan tani. Dengan ini sumber pendapatannya akan pelbagai. Jadi dengan ada inisiatif yang diberikan kepada penduduk luar bandar ini, saya yakin pendapatan mereka akan bertambah tinggi. Saya tidaklah nak uh, panjang lagi, cuma uh, nak akhir penutupnya, uh, nak baca empat rangkap pantun, iaitu rantai gelang emas suasa, dipakai orang bila bertandang. Semua gulungan dapat merasa. Saya menyokong bajetnya. Wa bila wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum Terima kasih yang berhormat daripada kawasan Lubuk Merbau yang cukup uh, tekun menjaga masanya. Saya ucapkan uh, tahniah dan terima kasih. Uh, seterusnya, uh, dengan waktu 15 minit, saya dengan segala suka menjemput yang berhormat daripada kawasan Hulu Kinta. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kepada Menteri Pertua, Yang Mahmur Menteri Besar, Ketua Bangkang, seluruh ahli-ahli yang berhormat, Pegawai-pegawai uh, jabatan pihak media Pegawai-pegawai ke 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 keselamatan Dan seluruh yang menonton live uh, sidang pada hari ini yeah. Alhamdulillah Kita dapat bersidang dalam norma baru uh, Segalanya baru bagi tahun ini Banyak benda yang berlaku uh, Seperti mana kita tidak jangka langsung Tapi berlaku perkara yang Ada baik, ada buruk dan sebagainya Uh, yang ini bertuah, hari ini kita membahas soal belanjawan negeri Perak. Tema tahun ini, seperti mana tahun lepas lah, Perak Negeri Berdaya Tahan, Mampan dan Inklusif. Untuk belanjawan negeri Perak 21 ni terus memberi fokus untuk menjana pertumbuhan ekonomi seimbang, menitik beratkan kaitan sosial, serta menjaga kesejahteraan rakyat Moh kita tengok Benar atau tidak Datuk Yang Tertua Saya ingin menyentuh uh, Oleh kerana masa uh, sangat uh, Kurang takdir kepada orang kita ni Tapi kita akur Dengan uh, situasi dan keadaan sekarang Maka saya cuba untuk mencepatkan ambil isu-isu uh, tertentu sahaja Yang penting untuk dibahaskan uh, Datuk Ibu Tua yang pertama saya nak menyentuh soal Jabatan Kerja Raya ya di sini saya ingin menyentuh beberapa soalan pada tahun lepas ya? pada tahun lepas dalam bajet telah mengumumkan bahawa pembinaan jalan dari Tanjung Rambutan ke laluan Persekutuan 1 dengan kos 5 juta ringgit apa pun tak nampak lagi... Jalan tu... So saya mohon... Mahukan apa... Tindakan telah diambil... Adakah dalam proses... Tahap apa... Saya, saya rasa sampai sekarang... Saya tak nampak lah jalan tu kan... Uh, tindakan usaha pun tak nampak lagi... Ya. Itu yang pertama... Dalam... Uh, soal kedua... Ialah mengenai dengan JPS... Saya ingin menyentuh... Uh, peruntukan JPS dalam bajet tahun ini um, yang menteri Besar telah umumkan bahawa peruntukan sebanyak 2.6% kepada kenaikan kalau banding tahun lepas ya kalau kita lihat pada tahun lepas keseluruhan diberikan 110.4 juta ringgit tahun ini 100 eh ya nah, 113.3 juta ringgit ada peningkatan. Tapi pada masa yang sama saya ingin mendapatkan penjelasan. Kalau kita lihat buku bajet tahun lepas muka surat 23 perkara 52. Di sini ada satu ni tambahan kerajaan negeri turut menyediakan 15 juta kepada JPS bagi pelbagai projek pembangunan. Bermaksud adakah 15 juta ni telah di highlightkan Turut tu maknanya ada penambahan bajet kepada yang keseluruhan RM110.4 juta tahun lepas. Kalau sekiranya benar, mana tambahan tahun lepas itu lebih tinggi daripada tahun ini. Nah, itu saya mohon uh, melihat adakah di mana silap-silapnya, adakah yang dulu ataupun sekarang. Ya? Itu uh, pada masa yang sama, Tuan Speaker, soal JPS. Ya? Kita dapat lihat soal banjir isu-isu banjir khususnya dalam Ulu Kinta melibatkan sungai masalah sungai yang perlu dibersihkan lagi berkemaskan lagi contohnya dia uh, kena luruskan pengaliran tu supaya mudah pengaliran dan uh, risiko banjir itu akan buang atas dasar itu uh, beberapa kawasan Ulu Kinta contohnya Ulu Chumo uh, sungai Pinji Sungai Kinta dalam uh, depan Taman Putra impian ya. masalah banjir ni bukan baru mereka hadapi masalah banjir ni lebih pada 5 tahun, 6 tahun, 7 tahun pun ada tak apa terus fikir. setelah saya menjadi wakil rakyat saya membawa balik isu tersebut menghantar surat untuk makluman segala aduan segala ada aduan sepanjang kepada jabatan ulu kita merekodkan melalui surat-surat perjabatan jabatan-jabatan berkaitan tapi sampai hari ini tak ada tindakan bila kita tanya rujuk balik isunya adalah peruntukan masalah peruntukan isunya alasan masalah peruntukan masalah peruntukan sampai bila setahun dua tahun tiga tahun takkan sepuluh tahun lagi masalah peruntukan itu tidak menasabah kita kan isu rakyat tolong lihat sebelum uh, kita nak menetapkan adakah peruntukan tu cukup tak cukup isu-isu uh, yang perlu baiki sungai-sungai, yang perlu bagi keutamaan harus meng uh, mengambil berat, bagi keutamaan kepada masalah-masalah yang sudah lama hadapi masalah banjir di kawasan masing-masing itu saya ingin mereka kat sini mohon uh, dalam bajet ini tolonglah ya, masukkan untuk, uh, untuk soal penyelesaian masalah banjir, melibatkan sungai Ulu Cumu, sungai Pinji ataupun sungai Kintar ...di depan Taman Putra Impian. Tuan Speaker. Ya, Bapak Ulu Kinta boleh mencelah. Oh ya. Menyebut tentang banjir... ...saya nak tarik perhatian Ulu Kinta kepada masalah banjir... ...di luar Ulu Kinta sikitlah. Terutama kawasan-kawasan ataupun parlimen-parlimen... -parlimen ...yang di dalamnya ada kawasan pertanian... Selain daripada faktor tak cukup bajet. Setuju tak kalau saya katakan antara penyebab masalah banjir tidak dapat diselesaikan ialah ianya telah disumbangkan oleh sektor pertanian. Antaranya ialah penanaman sawit di tebing-tebing sungai secara berskala besar. Adakah yang berhormat dan bersetuju bahawa sekarang ini sudah tiba waktu dan ketikanya untuk kita memperkenalkan peraturan dan syarat tidak boleh menanam sawit di tebing sungai untuk mengatasi masalah banjir terutama sekali yang melibatkan kawasan dulunya ada aktiviti-aktiviti pertanian. Apa pandangan? Ya, sangat-sangat setuju dia melibatkan masalah rakyat. Ya. Apabila isu melibatkan masyarakat, apa saja faktor yang menyebabkan uh, kebanjir harus kita ambil berat, uh, kita perlu apa mengatasi masalah tersebut dengan peraturan-peraturan baru seperti mana disebut tadi berak masih. So, terusnya mengenai industri asas tani yang dipertua asas tani ini amat penting untuk menjana pendapatan pada negeri negara. Ya Muhammad Abdul Kinta sikit ya. sambung daripada Behrang ya. Uh, selain daripada masalah banji uh, banjir itu tadi. Penanaman sawit di sungai ni dia menghalang apabila uh, JPS jabatan Parit dan Saliran untuk nak membersihkan dan mendal sungai. Kerana uh, jentera untuk ngorek itu tak boleh masuk sampai ke tepi banyak pukul sawit. Jadi ditambahkan lagi uh, untuk uh, kita cuba mengelakkan penanaman uh, sawit tadi. Setuju atau tidak? Ya, yeah, yeah. itu saya dah maklum tadi. Apa saja menyebabkan kita harus lihat uh, ikut perkembangan uh, permasa, peraturan yang penting itu peraturan baru perlu diimplementkan untuk demi kebaikan mengatasi masalah banjir tersebut. Okey, uh, terusnya mengenai dengan industri asas tadi. Asas tadi ni seperti sebut tadi menjana pendapatan amat penting untuk negara kita usus negeri kita datuk bertua. Saya ingin um, lihat di sini muka surat 28 buku bajet tahun lepas. Ah uh, perkara 67 di situ jelas bagi memenuhi titah duli Maha Mulia Benduksi Sultan Perak uh, soal aspek food security negara ya. Yeah? Perbadanan Kemajuan Pertanian Negeri Perak harus ambil apa satu tindakan-tindakan yang terbaik oleh kerana itu dalam buku tersebut telah memaklumkan bahawa membuka akan membuka SDC akan membuka Perak Agro Valley di Bukit Sapi, Bukit Lenggong seluas 4901 ekar. Pengguna projek ini juga adalah seiring dengan perkenaan penekanan dan pelaksanaan dasar agro, agro makan negara dalam mempertahankan kelautan makanan sebagai asas kekuatan negara. So dalam soal ini saya nak tahu adakah projek ini berjaya atau tidak. Saya dipahamkan gagal projek tersebut. Gagal. Masih tak tak, tak lagi capai seperti mana diletakkan di sini. So bagaimana projek-projek yang kita bawa sebelum ini pun nampak belum apa mencapai kita punya matlamat ataupun target kita. Tapi pada masa itu, itu, saya ingin menekan tapi tahun ini kita lihat banyak apa usaha-usaha uh, oleh Ahmad Berhormat Menteri Besar. InsyaAllah kita yakin akan beri hasil yang baik pada masa yang sama. Uh, SADC harus mainkan peranan yang baik. Ya, mendekati rakyat, uh, harus melihat ikut ke kedudukan sekarang, situasi sekarang, perlu tukar beberapa aspek uh, demi memudahkan untuk jangan yang penting jangan meletakkan kefahaman politik kefahaman politik ya saya ada dapat maklumat daripada kawasan saya sendiri sebelum ni dah mohon hampir nak lulus dipahamkan oleh kerana dia penyokong bukan kepada kerajaan maka telah dibatalkan atau tak dapat lagi maka perkara ni demi kepentingan negeri saya, saya rasa perkara ni perlu ambil apa perlu tidak lakukan lagi lah dalam soal kefahaman politik untuk uh, kita nak menjana pendapatan melalui apa usaha-usaha pertanian ni. Lu kita. Boleh ya. Sanchelah. Ha. Okey berkenaan dengan pertanian dan tanah-tanah uh, agensi-agensi kerajaan ini, saya nak ambil juga beberapa contoh berada di kawasan Rawmatanda Selama di mana tanah-tanah PKMP, tanah-tanah SEDC yang kemungkinan masih belum dibangunkan menjadi salah satu sumber untuk Uh, food security ni di mana kadang-kadang SADC pun dia tak tahu tanah dia mana, PKMP pun dia tak tahu dia ada tanah dekat kawasan tu. Jadi uh, kita perlu ada kerjasama dengan PTG untuk memastikan tanah-tanah di bawah agensi-agensi ini yang tidak digunapakai supaya diberi ruang kepada rakyat kita yang ada minat untuk ia um, lah menambah pendapatan keluarga sendiri ataupun menambah uh, hasil hasil bumi daripada uh, pertanian ini yang boleh membantu sedikit food security ini. Jadi bagi saya masalahnya sekarang kalau di kawasan saya tu ada kawasan lombong yang dimiliki oleh PKMP tetapi PKMP tidak pernah memberi kata putus untuk membenarkan petani-petani itu ber, berladang dan menyebabkan petani-petani ini tidak menerima bantuan daripada agensi kerajaan. Ini salah satu masalah sekiranya ada kata putus ataupun legal instruction yang membenarkan petani-petani itu untuk bertani di situ, maka mudahlah untuk menerima bantuan daripada agensi-agensi kerajaan. Itu saja. Terima kasih. Okay, setuju. So uh, isu ini bukan kat situ saja. Banyak tempat berlaku. Khususnya oleh kita pun. Uh, masalahnya, Apabila seseorang menteri besar nak ambil tindakan, tindakan sesuatu perkara sebelum ni lah. harus uh, mengambil apa uh, apa cadangan daripada wakil-wakil rakyat dalam kawasan tersebut untuk mudahkan untuk terbaik tapi isunya tidak berlaku ambil apa uh, tindakan keputusan itu sendiri itu di situ isunya berlaku kekurangan maka terusnya melibatkan keusahawan uh, soal keusahawan ini kita lihat Baru-baru ini telah umumkan um, uh, On-off payment RM500 kepada penjaja-penjaja uh, Pada pasar malam pasar, pasar pagi dan sebagainya Tapi di situ saya rasa uh, Selepas ini, sekiranya ada uh, Bantuan on-off kepada Penjaja-penjaja ini, saya mohon uh, Yang Mbak Bapak Menteri Besar, tolong lihat uh, Di mana ada uh, Bawah persatuan-persatuan Penjaja ini Telah uh, dinafikan hak mereka Contoh yang diperak sajalah Uh, ada persatu, uh, persatuan persatuan pubi, perkasa, payung, ya, eh? hampir dekat uh, lima nakti, uh, penjaja, penjaja dalam situ. Masalahnya, uh, kerajaan negeri bagi on off berdasarkan siapa yang daftar dengan, terus yang daftar dengan, terus dengan PBT-PBT masing-masing. Isunya pada masa yang sama, uh, PBT juga memberi kebenaran, memberi hak melalui persatuan-persatuan pun boleh menjalankan aktiviti pada malam dan pada pagi. Di situ berlaku kesilapan, maknanya perlu perluaskan lagi, berikan on off ni bukan sahaja pada yang mana daftar terus tapi persatuan-persatuan uh, yang dapat kebenaran daripada PBT yang menjalankan aktiviti bawah persatuan tersebut pun harus memberikan bantuan on off, on -off tersebut itu yang saya nak uh, apa mengalukan dan kedua soal ke, keusahawan uh, sendiri maklum oleh kerana pandemik sekarang ni Memang banyak masalah contohnya bila kehilangan kerja apa semua sekarang kita kita lihat anak-anak muda apa semua uh, melakukan apa cuba berniaga buat tepi jalan sesuatu dia berusaha lah berusaha untuk mendapat apa pendapatan. Maka di sini kita lihat kalau satu, satu taman tersebut yang berhormat 5 minit ya. Baru bagus 10 rata ya, Tok Datuk. Okey. Ah, uh, bila kita lihat sekarang ni sebuah taman kita lihat banyak muncul gerai-gerai tepi jalan perniagaan. Okey, tak apa kita faham, kena kita kena tolak ansur, tapi pada masa yang sama kita perlu teratur. Teratur, ya. Oleh kerana itu saya mohon bawah uh, esko nanti, bawah usahawan nanti, tolonglah wujudkan satu jawatan kuasa khas untuk Uh, memantau, meninjau soalnya apabila okey mereka nak uh, uh, buat niaga orang baru. Sebelum ni tak, tak ada tak ada tak ada apa pengalaman dan sebagainya. Uh, soal keselamatan, keselamatan apa makanan, keselamatan mereka tepi jalan banyak isu yang berakit. Tapi ikut PBT, PBT uh, hanya datang boleh buat penguatkuasaan. Di situ masalah yang berdepani. Maka kita sebagai kerajaan perlu prihatin membantu mereka, membantu eh membantu untuk memperkemaskan lagi usaha mereka melalui jawatan kuasa tersebut. Apabila mereka datang ke kepada jawatan kuasa tersebut, kita boleh bagi pandangan, idea ataupun kita boleh apa bawa mereka, maklum mereka bawa kepada agensi-agensi berkaitan apakah bantuan-bantuan boleh mereka dapat, apa yang sepatutnya mereka lakukan kerana mereka tak ada idea dan pengalaman sebelum ini. Seterusnya ya, boleh satu. Terima kasih kepada YB Ulu Kintang. Ada tambah eh? masuk. Tentang keusahawanan. Kita lihat dalam Pendahui Komik 19 ini. Bahawa mereka-mereka yang ingin berniaga. Ya, menjadi kengkangan khusus untuk berniaga di kawasan-kawasan majlis perbandaran. Atau Dewan Mendarai dan sebagainya. Rata-rata saya lihat sepanjang Pendahui Komik ini. Saya, saya, saya lihat mereka khawatir untuk meniaga sebab pihak kuasa merampas dan sebagainya. Apa pandangan yang wamat Ulu Kinta? Apa salahnya kerajaan negeri memberi kebenaran sesiapa yang berniaga di tempat-tempat yang strategik asalkan menjaga keselamatan, pengangkutan dan keselamatan? Ya. Setuju, setuju. Itu yang saya masukkan tadi. Ya, kalau ada satu jatuh kuasa induk untuk penyelesaian tersebut, sebab kita kena bantu kita, kita kena bantu, tak ada cara lain kita kena membina mereka dengan cara yang baik ya? maka itu yang, yang, dia pernah usaha nak buka kedai uh, apa, meniaga di tepi jalan, tapi dia risau seperti mana disebut tadi soal penguasaan daripada PBT-PBT masing-masing tapi saya harap, kebetulan ada perbualan sini, kita memahamlah dalam keadaan sekarang ini, tolak soal sikitlah budi bicara dalam keadaan, kita bagi cadangan untuk membina ha, itu yang kita perlu ke arah itu desilusi soal syiar Islam. untuk apa makluman Datuk speaker di masjid saya nak nyentuh soal masjid Jamek Tanjung Mutan. Ya. Eh tahunnya dibina adalah 1916. 19, mana dah lebih 100 tahun masjid tersebut, masjid yang lama. saya pernah bangkit dalam dunia, Dah dua kali 2018 tak silap saya 2018, 2019 ini kali ketiga saya bangkit balik ya tapi masalah isunya sampai hari ini telah bagi dalam merekod dalam ladun Perak sangat kesal tak ada tindakan tak ada tindakan sekarang kerana apa majlis tersebut apa tiga kaki adalah bata lebihnya ada papan mana apa tiang-tiang semua dah reput dah setiap tiang reput dia bagi masalah ataupun soal keselamatan anak nak karya di situ terpaksa menampung apa sebab penduduk situ dah padat sekarang ni, Tanjung Hutan. Maka saya mohon sangat baik-baik dengan apa yang Amat Menteri Besar, tolonglah kita mohon, tolong membina masjid baru di tapak yang sama. Ya? Bukannya perkara, saya rasa bukan baru, dah lama kita dah mangkirkan perkara ni. Saya mohon sangat dalam apa dalam bajet untuk tahun depan ni, tolonglah masukkan, senaraikan untuk majid uh, masjid jamik Tanjung Hutan ni, kita bina satu masjid baru di tapak yang sama. Itu soal masjid. Ya. Seterusnya, soal pendidikan. Uh, menaik taraf dan baik pulih sekolah agama rakyat. Ya. Uh, untuk makluman, uh, Tuan Speaker, di Ulu Kinta, ada sekolah, sekolah agama rakyat, uh, Al-Falah, Ulu Kinta. Ya. Uh, untuk makluman, bangunan itu dah retak habis. Tak. Maka JKR hadir, JKR sendiri katakan di situ tidak selamat untuk letakkan murid-murid untuk belajar. So, sebagai wakil rakyat, saya usulkan bawa murid-murid tu uh, duduk di Dewan selama beberapa bulan hari itu. Tapi hari, sampai hari ini, kita dah hantar surat. Kita dah buat semua dah. Tapi sampai hari ini tak ada tindakan, tak ada peruntukan, tak ada bantuan yang kita terima setakat ini untuk sekolah agama. Yang berhormat, lama lagi? Bumat, lama lagi? Sikit lagi. Uh, saya mohon dalam apa bantuan untuk menaik taraf agama Islam ni sekolah agama Islam ni tolong masukkan apa apa sekolah agama rakyat al-falah untuk kita ni untuk tahun depan dan seluruhnya, dah apa speaker pun tanya pelama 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 okeylah kita pergi kepada conclusion okey soal tadi saya dah sebut ialah untuk perbaikan ikut kawasan dan masalah-masalah yang umum dari, uh, dalam Perak ni uh, pada masa yang sama untuk kita nak mengatasi defisit defisit kita ni defisit apa bajet ni maka uh, satu perkara yang pertama adalah menjana pendapatan untuk negeri yang kedua adalah mengurangkan a uh, perbelanjaan uh, ketirisan uh, yang apa belanja-belanja yang kita lihat tak ada keperluan uh, ada banyak perkara tapi saya nak sentuh satu perkara yang penting saja soal GLC GLC di Perak. Datuk Dr. GLC, GLC GLC di Negeri Perak. Tak dengar ke? Aku lagi. Okey, dengar. GLC GLC di Negeri Perak. Untuk apa, apa Datuk? Apa tujuan GLC GLC ini diwujudkan? Untuk bantu kerajaan Negeri Perak melalui menjana pendapatan melalui bisnes-bisnes dilakukan membantu kerajaan negeri Perak melalui program yang atau, ataupun dari, sudut apa, pendapatan tu agihkan kepada kerajaan negeri Perak. Tapi apa yang berlaku di kerajaan negeri Perak saya tak nampak. Ada JGSC yang sekadar apa yang dibantu untuk kerajaan negeri adalah melalui membantu kotak makanan. Itu saja dimampu setakat ini. Ya? Kita tak nampak satu perkara besar yang menyumbang untuk pembangunan, membantu masyarakat, apa kebajikan rakyat berskala besar ya? membantu kerajaan negeri. Tapi saya dah saya rasa dah sampai masa. Ya Mak Menteri Besar dah sampai masa untuk mengkaji semula gaji-gaji CEO CEO di JSC uh, Perak. Ada yang sampai 30,000, ada yang sampai 40,000 pun ada. Tapi soal apa perform perform tak perform tak bantu kepada kerajaan negeri apa gunanya kita kita setuju kita setuju tapi kita nak bagi banyak gaji tu besar tak ada masalah tapi dengan syarat ada membantu kerajaan negeri dari sudut menjana pendapatan kerajaan negeri tapi masalahnya apa tuan speaker Dah sampai masa saya rasa untuk CEO, -CEO kalau ada nak bagi apa, apa gaji yang besar-besar boleh dengan syaratnya letakkan target kalau achieve target tersebut barulah bagikan gaji-gaji yang ya sepatutnya kalau kita kena cut off uh, gaji-gaji besar-besar ni itu gaji saja bukan belum masuk lagi so allowance mungkin hampir dekat 60 ribu. Sedikit lagi ya. Kali buka ni? Ha dah. So, dah sampai masa mohon Amal eh, Menteri Besar lihat dari sudut tu. Di situ kita boleh uh, kurangkan apa perbelanjaan. dan benda, uh, hasil kekurangan tu boleh menjana, bantu kita untuk menghadapi uh, pandemik COVID ni. Ya? Yeah? Okey, yang terusnya soal puncak mas. Puncak mas. So, untuk makluman, saya heran bila yang lepas um, cuci longkang diberikan kepada swasta. Ya. Yeah? Soal ya ya pembersihan. Ini, ini last point eh? Ya? Yeah? Ini last point ke? Ada lagi tiga lagi last. Sekejap Okey. Lah. Okay. <laughs> um, apa. Ah, soal buat jalan, beri kepada swasta. Potong rumput bagi swasta. Saya tak faham apa kerja kerajaan sebelum ni. Semua dah bagi swasta. So kerajaan sebelum ni duduk dah sign ambil komisen ke apa? Saya tak faham. Maka semua dah bagi swasta. Hari ni kita lihat perform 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 untuk apa memotong rumput lah apa lah masalah yang dipertua. Sangat-sangat masalah. Saya mohon jasa baik yang amat besar melihat perkara ni Mengkaji semula adakah benda, benda ni membawa manfaat kepada rakyat atau negeri. Kalau tidak buat sesuatu yang tindakan yang bijak lah. Saya mohon yang sebaik. Dan seterusnya soal uh, tindakan. Tindakan contoh uh, dalam isu. Ha, uh, isu saya, saya ingin dapat menggunakan apa, dapat uh, menjelaskan sedikit lah kepada rakyat. Sebab rakyat minta tanya-tanya. bagaimana Uh, justifikasinya kita nak uh, bersama-sama uh, apa tolak maknanya tidak menyokong usul-usul sebelum ni ya maka untuk makluman tuan speaker kita nak sokong seseorang ataupun tidak berdasarkan fakta ya bukan ikut kita punya emosi ya, akal fikiran maka kita lihat apa yang berlaku sebelum ni ada orang kata oh dah buat catur dengan PKS dan sebagainya tidak benar sekiranya Perkara itu, usul kita tak sokong usul undi percaya sebelum ini adalah dengan fakta. Kerana apa kita sebut? Yang pertama, kita lihat kebolehan ataupun uh, uh, pentadbiran sebelum ini banyak masalah. Ya? Uh, dari sudut menyelesaikan masalah rakyat. Lewat. Saya dah sebut tadi dalam kawasan sendiri. Dia ada betul. Kawasan saya sendiri. Ya? Banyak isu-isu yang tak dapat selesai masalah besar-besar. Uh, kalau kita lihat macam pangko sebelum ni, Menteri Besar mewakili kawasannya, membangunkan kawasan, menggunakan kedudukan untuk bantu rakyat, menyesaikan masalah rakyat, tapi malangnya pengundi lu cinta dengan tamu tidak begitu. Ya? Mana ada kedudukan, tapi penyesaikan masalah tak nampak. Itu satu kita berbual. Yang kedua, yang berhormat banyak kali dah, dah kecederaan ni last 2 minutes lah ya yeah, ya yeah. dah lah. so yang ada, ada banyak faktor ada banyak faktor kita Uh, soal kegagalan. Kegagalan mantan yang uh, apa, Menteri Besar ni, kegagalan dari sudut mentadbir negeri. Banyak isu-isu tak dapat selesai. Itu perlu kita terima. Huh? Perkara ni berlaku. So, demi uh, memastikan kepentingan rakyat, kepentingan negeri, daripada terus dirompak, disamun, jual harta, harta, -harta negeri kepada syarikat-syarikat Singapura. Ialah ada yang katakan, oh, cadangan ni sebelum ni dah wujud dah. Tapi bukan seorang cadangan. Siapa yang buat? Siapa duduk ketiga jual hartanah-hartanah apa -hartanah negeri? Apa harta-harta negeri yang jual kepada syarikat luar? Ya? Apakah tidak mampu untuk kita nak uruskan sendiri? So banyaklah. So tindakan kita menyokong pakat harapan tidak menyokong usul tersebut bersama-sama dengan ini adalah pendiriannya demi kepentingan rakyat negeri daripada terus dirompak disamun oleh sesuatu Itulah yang saya nak maklumkan. Itu dia ni. Yang paling penting adalah atas dasar baik kita bersama dengan musuh daripada penganat. Itulah pegangan kita. Pada masa yang sama, pegangan situ pun saya rasa sama. Sebab dalam amnopak ada orang penganat. Ya? Sebelum lah Kita paham lah kan? So saya harap, insyaAllah uh, Yang Maha Menteri Besar jaga-jagalah. Ya? Eh? Kita insyaAllah ya, sekarang ni dalam soal politik ni apa begitu tak eh kita nak ni kan jangka kan. Apa saja boleh berlaku. Mana tahu uh, yang amat besar ke kami, besar kami di sana ada sebagian yang kemari kan mana tahu. apa pun boleh jadi kan. InsyaAllah mudah-mudahan mana konsep tu penting. Eh? Dan yang terakhir, yang terakhir. Boleh eh? Soal peruntukan kepada adun. So, peruntukan adun berbaru di umur kelihatan amat besar-besar. Dalam jawatan-jawatan kuasa, -jawatan um ye dan sebagainya satu perkara yang baik ya untuk makluman uh, sebagai apa negara demokrasi berparlimen uh, kita agak lewat sikit ya kita, kita kena aku kita banding dengan negara, -negara lain uh, mereka tak lihat residu politik forma politik kita kena faham sekarang ini adalah adil sama kepada wakil-wakil rakyat bukannya adil sama kepada ketua-ketua parti-parti tak kira kerajaan tu bangkang tidak ini soal legislatif ya maka kita hari ini alhamdulillah kita dapat ke jalan lurus yang betul uh, kita ucap tahniah kepada Yang Amat Berhormat Besar kerana uh, minda apa satu fikiran yang baik ya ke arah demokrasi uh, berikan jalan yang betul kerana apa? ada orang kabo. saya saya nak jelaskan sini ada orang kabo apa bezanya kalau bagi peruntukan berbangkang dengan apa kerajaan tidak itu salah pemikiran sebab apa saya sebut je tu kerana kita kena faham wakil rakyat bangkang atau kerajaan. Kita diundi oleh rakyat. Maka, apabila dinafikan hak memberi peruntukan sebelum ini, bermaksud kita bukan menghukum pembangkang saja, tapi pengundi-pengundi kawasan kita sendiri. Itu kenapa? Maka, uh, dari sudut bukan kita dah sebut tadi, bagi sesama adun wakil rakyat. Wakil rakyat. Alhamdulillah, kita dah lakukan. Saya rasa uh, jawatan kuasa pun kita dah uh, diumumkan hari itu. Tapi, dalam sudut, sudut uh, menambah baik dari sikit, Uh, dari sudut apa data khusus tersebut tadi, uh, saya ingin maklumkan bahawa uh, JKTD ya, perlu buat penambah sikit. Ya. Saya mohon, kita akur uh, pegawai, -pegawai semua dedikasi Alhamdulillah memang uh, melakukan tindakan cepat dan sebagainya. Pada masa yang sama ada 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 ada, ada sedikit sebanyak pegawai-pegawai yang kita lihat lewat mengambil tindakan apabila kita hantar tak ada jawapan dan sebagainya soal melibatkan kebajikan rakyat. Saya mohon ya, Muhammad, Allah, kesimpulannya. Ya. Kesimpulannya. Saya mohon insya-Allah, saya mohon apa-apa pegawai apabila kita terima aduan tolonglah ya. Bagi keutamaan, ambil tindakan, sekurang-kurangnya yang jawab soal-soal kita tu. Itu yang penting insya-Allah demi kepentingan rakyat. Ni perak ni, ya. Maka uh, dan saya mohon uh, lebih sikit maknanya ke arah demokrasi itu kita nampak dia lengkap tapi yeah. masih terdapat ternampak serata perata lah insyaAllah kesimpulannya kesimpulannya saya mohon yang berapa-apa besar tolonglah lihat uh, apa selain daripada yang telah hubungkan contohnya bantuan kotak harapan sebab kita kena lihat peruntukan bagi RM200,000 tu ada banyak apa cara-cara nak mohon kita nak ni dia ambil masa ya? bila kita ada kotak-kotak tu kita sedia maklum uh, hari ini ramai yang susah datang ke pejabat apa semua minta bantuan akan kita tunggu sampai peruntukan kan So kita nak lulus apa semua. Saya mohon sebagai sama rata 100 kota yang selalu berikan kepada pejabat pejabat Adun bagi bagi kepada uh, seluruh 59 adun itu permohonan pertama. Dan juga yang mohon, juga, saya mohon yang Muhammad kesimpulannya yang Muhammad. Ya. Yang akhir hey, tolong letakkan juga uh, apa dalam jabatan kuasa pemilihan tanah. Sebab penting bukan kerana apa. Kita lihat tengok isu-isu tanah tersebut ada masalah sebagai wakil rakyat kita boleh bagi cadangan, pemeramat baikkan yang terbaik kepada kawasan-kawasan masing-masing. Atas dasar itu saya mohon, insya-Allah, maka terima kasih kepada semua khususnya yang khususnya kepada Abdul Razak yang buat yang terbaik. Insya-Allah kita yakin dalam 10 hari, ya, Abdul Razak boleh buat pemikiran begini ke arah yang lurus, ke arah yang bagi dem menegakkan demokrasi. Insya-Allah saya yakin, mudah-mudahan diberkati Allah bagi kekuatan Berikan lebih baik daripada sekarang Sekian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Terima kasih Yang Berhormat daripada kawasan Hulu Kinta Walaupun terbabasnya banyak eh, kali binawa. Tapi kita ucapkan juga Jutaan terima kasih Sekarang saya jemput Yang Berhormat daripada kawasan Buntung Terima kasih uh, Datuk Yang Dipertua Yang Amat Berhormat Datuk Menteri Besar Perak, rakan-rakan seperjuangan, ahli-ahli yang berhormat, ketua-ketua jabatan persekutuan dan negeri, ketua badan berkanun kerajaan, para ahli-ahli media, tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati. Sebelum saya memulakan pembentangan saya, saya mengucapkan tahniah kepada yang amat berhormat Kota Tampan kerana dilantik sebagai Menteri Besar Perak Darul Izzuan yang ke-14. Saya percaya pelantikan ini akan lebih memperkasakan lagi pentadbiran Kerajaan Negeri Perak. Ketika ini suasana negara menghadapi masalah pandemik COVID-19 yang sangat merunsingkan kita. Tetapi dengan tabah saya percaya kita dapat berjaya menangani pandemik ini dalam masa yang terdekat nanti. Saya juga berterima kasih kepada pasukan petugas barisan hadapan yang berjuang habis-habisan bagi membantu kerja-kerja pencegahan jangkitan penyakit COVID-19. Khususnya petugas kesihatan, kebajikan dan juga pasukan keselamatan. Datuk Yang Dipertua, saya berterima kasih kepada Yang Amat Berhormat Kota Tampan kerana membentangkan bajet kewangan 2021 yang amat prihatin terhadap kebajikan masyarakat negeri Perak. Bajet kewangan 2020, 2021 adalah bajet rakyat yang memperkukuhkan kebajikan golongan pendapatan rendah dan sederhana. Saya juga percaya ini adalah satu-satunya bajet kewangan yang sangat prihatin bagi membantu rakyat dalam masa pandemik COVID-19 yang melanda negara kita. Dalam pembentangan bajet ini Jabatan Pengairan dan Saliran (JPS) telah menerima peruntukan tambahan sebanyak 2.6% kenaikan berbanding tahun 2020. Ia meliputi Ringgit Malaysia 97.3 juta untuk belanja mengurus dan Ringgit Malaysia 16.0 juta untuk perbelanjaan pembangunan. Saya berharap Kawasan yang bermasalah banjir di Dun Buntung akan dapat dimanfaatkan khususnya kepada penduduk-penduduk Taman Lim, Taman Merdeka dan sebahagian kawasan di Kampung Baru Buntung iaitu Jalan Coldstream, Jalan Jerlun, Jalan Rimba Panjang dan Jalan Bido yang bersempadan dengan Sungai Pari. Saya juga memohon agar longkang-longkang yang dibina lebih 30 tahun yang lalu digantikan dengan longkang yang bersesuaian supaya ia dapat menampung aliran air yang padat. Saya juga berharap JPS sentiasa mengadakan rondaan bagi memastikan pam air yang terletak sepanjang Sungai Pari dapat berfungsi dengan baik dari masa ke semasa. Saya juga mencadangkan agar pam air baru dibina di kawasan bermasalah iaitu di kawasan Kampung Baru Buntung. Masalah banjir kilat di kawasan yang saya sebutkan tadi sentiasa berulang tiap-tiap tahun semasa hujan. Dalam keadaan ini saya ucapkan terima kasih kepada petugas bomba, Jabatan Kebajikan Masyarakat, Jabatan Pertahanan Awam, pasukan RELA, PDRM dan MBI. Yang sama-sama bertungkus-lumus membantu mangsa-mangsa banjir di kawasan Buntung. Buka. Air kuning, air kuning. Pak, ada dua. Air kuning dan pasir berdamah mana satu, satu? Nak bagi jalan? <coughs> Kalau nak bagi jalan lah. Okey, okay. saya agak terkesan sejak, sebab sejak, sejak, sejak masalah banjir tadi. sejak, yang Mana Buntung. satu bagi? Bagi jalan tak? Okay. Buntung. Okey, Buntung bagi jalan air kuning. Terima kasih, Buntung. Saya rasa agak terkesan masalah banjir. Masalah banjir ini telah dikemukakan dalam Dewan Negeri ini sejak tahun 2004 ketika saya menjadi wakil rakyat. Setiap tahun dibangkitkan masalah banjir di semua kawasan. Tapi akhirnya tidak ada satu jawapan yang komprehensif. Apakah pelan tindakan panjang oleh kerajaan negeri khususnya jawatan saliran bagi mengengkang memberi keutamaan kawasan-kawasan yang, yang diutama diberi peruntukan untuk selesaikan masalah. Hari ini kalau bagi 16 juta, tahun depan 16 juta, masalah sama juga. So saya harap kepada kerajaan lagi memadakan satu pelan tindakan khusus khusus di kawasan-kawasan yang terlibat banjir. Masalah banjir ini adalah masalah hujan yang turun daripada Allah Taala untuk rahmat rakyat. Tetapi sebagai rahmat Allah ni orang kata kita juga kena berjaga-jaga. Kalau kita tak atasi masalah dengan pelan tindakan strategi yang panjang, Mungkin kampung kita akan tenggelam. Pekan kita akan tenggelam dan sebagainya. So, saya harap kepada kerajaan negeri supaya diadakan satu pelan tindakan panjang bagaimana kita nak mengatasi masalah asal banjir. Ya, kalau contoh batang badang, kawasan air kuning juga kawasan banjir, kawasan cenderiang, kawasan MB lama kawasan banjir dan sebagainya. So, asaman kali kita katakan masalah-masalah tetapi tidak ada jawapan yang betul untuk menyelesaikan masalah. Dan sebagainya. Boleh, betul. Sikit. Okay. Cadangan. Terima kasih. Ya. Terima kasih ya tuan uh, speaker. Uh, tadi yang berhormat Buntong telah uh, memberitahu um, dewan bagaimana uh, dengan kerjasama pihak-pihak seperti bomba, uh, kesihatan, polis rela uh, membantu dalam menangani situasi banjir di kawasan Buntong. Uh, bagaimanakah uh, dengan cara yang saya ini bolehkah Buntong setuju bahawa dalam zaman COVID-19 ini kita di negeri Perak ini boleh menubuhkan suatu um, pasukan petugas ataupun jawatankuasa sebagaimana yang sudah sedia ada di daerah-daerah bagi menangani masalah uh, bencana seperti banjir sebab ada jawatankuasa ini banjir ini dapat di ditangani dengan lebih efektif dengan lebih cekap bagaimana pula kita adakan suatu task force untuk COVID-19 bagi mengawal keseluruhan secara keseluruhan secara holistik masalah uh, COVID di negeri Perak ini. Dan cadangan saya adalah bahawa task force ini terdiri daripada teknokrat iaitu pegawai-pegawai uh, kerajaan, pakar-pakar uh, dari segi kesihatan, jangkitan dan juga pakar-pakar daripada uh, AI, Artificial Intelligence dan kenapa saya kata sedemikian? kerana maklumat-maklumat yang kita ada yang sedia ada yang diberikan boleh dikumpul dengan data-data yang sedia ada dengan uh, apakah sumber yang kita ada untuk mengawal uh, wabak Covid ini daripada merebak dan uh, juga cadangan saya antara lain task force ini boleh mengurus dengan lebih cekap sumber yang sedia ada di negeri Perak supaya bila ada suatu uh, outbreak ataupun suatu jangkitan wabak kita ada suatu response team dengan izin untuk menangani wabak covid ini bila bermula dan kita juga tahu bahawa kerajaan pusat telah membelanjakan berbilion-bilion ringgit dengan mendapatkan suatu vaksin untuk covid-19 ini dan juga kita tahu bahawa vaksin ini perlu disimpan di bawah 70 darjah Celsius dan vaksin ini bukan di akan diberikan secara keseluruhan serta-merta tetapi secara berperingkat kepada mereka-mereka yang terpilih. Jadi, cadangan saya adalah bahawa kita di negeri Perak lebih tahu infrastruktur dan kekuatan dan kelemahan yang kita ada di negeri Perak. Dengan ada task force ini, kita boleh bekerjasama dengan kerajaan pusat supaya bila ada vaksin ini, kita boleh membantu untuk Uh, vaksin ini diguna pakai kepada semua yang perlu. Dan juga boleh tak Buntung juga setuju dengan cadangan saya bahawa vaksin ini bila sampai kita dah siap sedia dengan apa yang kita perlu buat kerana kita perlu sediakan payung sebelum hari hujan. Boleh setuju? Buntung. Terima kasih Pasir Berdama uh, Berkenaan dengan apa yang dikatakan Cadangan-cadangan uh, yang diletakkan oleh Pasir Berdama uh, Dalam Kes banjir Saya berharap jangan lupa Memang walaupun kita tubuhkan task force Apabila disebut Bencana alam seperti Mother Nature, kita perlulah terima dugaan. Kita kena terima, kita kena perlu hadapi suasana. Walaupun betapa canggihnya Task Force yang kita ada di, di, di sebelah kerajaan. Jadi jangan lupa, maksud saya bencana alam seperti tadi saya sebutkan, mad nature. Jadi kita kena perlu hadapi. Ha? tak perlu kita uh, tuduh menuduh sesiapa. Ha? itulah uh, hakikatnya. Jadi terima kasih uh, pasir Berdamah. Datuk yang dipertua, saya turut memohon kepada kerajaan negeri supaya kemudahan khasas iaitu jalan-jalan di kawasan Dun Buntung yang rosak disebabkan hujan lebat dibaik pulih dalam masa yang terdekat ini. Saya berpendapat tambahan peruntukan dari kerajaan persekutuan bagi perbelanjaan menaik taraf jalan dapat diagihkan untuk tujuan membaik pulih jalan di kawasan Dun Buntung. Kebanyakan jalan-jalan di kawasan Dun Buntung tidak diturak sejak bertahun lamanya. Walaupun baru-baru uh, ini ada usaha penurapan sedang giat dijalankan di kawasan Buntung bukan keseluruhannya tapi di sesuatu tempat saja di, pernah diturup uh, pernah diturap sekarang. Datuk yang dipertua, saya juga berterima kasih kepada kerajaan negeri kerana telah menyediakan peruntukan ringgit Malaysia 10 juta kepada hal ehwal bukan Islam. Sumbangan peruntukan ini amat penting bagi pembangunan tempat ibadat bukan Islam di negeri Perak. Banyak tempat ibadat bukan Islam masih memerlukan bantuan kerajaan Negeri bagi kerja-kerja membaik pulih dan pembinaan baru. Seterusnya datuk yang dipertua saya juga berterima kasih kepada Kerajaan Negeri kerana telah menyediakan bantuan khas kewangan BKK sebulan gaji kepada semua penjawat awam negeri. Ini po, adalah po kerana celah. komitmen poncelah. Po Kenapa? Hei, takutkah? Yang bawa sungai, this, dia tak bagi this jalan. This is my floor, okay? This is my floor. You duduk, duduk, duduk. Saya akan bagi apa duduk. This is my floor. Ha? Saya, Takut saya kan? masa. Ini tentang bukan Islam. Sebab telah sentuh perkara itu. Biar saya habiskan Jadi? ucapan saya. Biar. Duduk, duduk. duduk. Itu, itu, itu yang speaker yang kena tapa, buat keputusan. Bukan tahu. kamu. Yang sungkai, saya tahu sungai jalan. prihatin dalam hal ini. Duduk, duduk. Kamu dah sentuh yang bukan Islam. Biar saya Apa peranan kamu dalam unit bukan Islam? Saya. Apakah peranan anak kamu dalam unit bukan Islam? Biar Itu saya dah habiskan. Ha? Biar saya habiskan ucapan saya. Sekarang dah dapat. Ha? Sekarang dah dapat. Ha? Soalan saya. Duduk, duduk, duduk. Okey. Yang... Ber... Tak payah cerita panjang. Yang Muhammad, Datuk yang di Pertua. Datuk yang, yang di Pertua. Ini adalah komitmen dan sumbangan penjawat awam adalah penting untuk kejayaan pentadbiran kerajaan negeri Perak seperti mana yang dinyatakan oleh yang berhormat Kota Tampan. Satu kenyataan media oleh pihak tertentu iaitu semalam bahawa sudah ada lapan persefahaman bersama kerajaan sekarang telah dibuat. Jadi saya nak tanya Kota Tampan, yang berhormat Kota Tampan Adakah lapan persefahman ini sahih atau tidak? Minta penjelasan daripada yang amat berhormat Menteri Besar semasa ucapan pergolongan nanti supaya rakyat Perak tidak dikelirukan. Datuk Yang Di-Pertua, saya amat terharu dengan bajet kewangan yang telah dibentangkan oleh yang amat berhormat Kota Tampan. Kerana ia adalah betul-betul satu bajet yang berperhatian rakyat jika dibandingkan janji-janji manis sebelum ini. Iaitu pemberian hak milik kekal di kampung baru, memberi perikmatan bas percuma, air percuma, wifi percuma, cukai taksiran percuma dan bantuan kewangan bagi setiap suri rumah yang tidak bekerja diberi ringgit Malaysia 2400 ini adalah janji-janji yang ditaburkan oleh PH-PH tertentu untuk kepentingan diri sendiri bagi menipu rakyat PH yang mementingkan jawatan, pangkat dan kedudukan sehingga mereka memecah belahkan keharmonian dan kestabilan politik Datuk Yang Di-Pertua, semalam, semasa ucapan yang amat berhormat Menteri Besar, menyentuh dalam perbazaan bajet di mana hasrat duli yang maha mulia Tuanku Sultan untuk menjaga kebajikan rakyat di negeri Perak. Datuk Yang Di-Pertua, semalam, hari ini, dalam Kenyataan media yang dibawa oleh pihak tertentu menekankan lapan persefahaman telah dipersetujui oleh kerajaan hari ini. Jadi saya minta penjelasan daripada yang amat berhormat Kota Tampan. Betulkah benda-benda Betul. yang saya menyentuh tadi seperti Boleh wifi percuma, apa dalam istilahkan orang surat kapal itu, uh, kamu tak tahu baca macam mana kamu tahu? Wi-Fi percuma, cukai taksiran percuma. Apakah benda-benda seperti ini ada tertakluk dalam lapan persefahaman dengan kerajaan negeri? Adakah kerajaan negeri bersetuju untuk melaksanakan semua yang dikatakan, dinyatakan dalam kenyataan mereka itu? Buntung. Datuk yang dipertua. Buntung, buntung. Sebanyak buntung. 185. Kampung Baru Buntung. di seluruh Negeri Perak yang berdaftar Dengan Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan Buntung. Dijanjikan Asalkan Hak Minta milik kekal Sini. Meskipun Kerajaan Negeri Sebenarnya telah bersedia Memberikan diskaun premium Sehingga 80% Untuk melanjutkan Pajakan pembangunan Kediaman termasuk Di Kampung Baru Namun helah pihak tertentu kononnya tanah-tanah ini boleh ditukarkan kepada hak milik kekal menyebabkan tanah-tanah ini bukan saja diperbaharui malah telah luput hampir 15 tahun tempo pajakan yang telah diletak hak kepada pihak berkuasa negeri PH ini kini akan berdiam diri kerana Speaker. mereka umpama berlurah di balik pendakian yang mana top to top. memang berasrat untuk membiarkan rakyat melara dan bersusah Speaker. payah. Saya umpamakan Speaker. golongan ini seperti untung uh, astaka berstanding on standing on berapa astaka? Tak apa duduk duduk. Tak apa duduk sebab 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 duduk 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 duduk. Oi, hey, fahamkah standing order? Sekejap, standing order berapa astaka? Ya siap. Standing order berapa? Biar tuan yang dipertua beri keizinan. Buntung saya tanya setakat standing order berapa? Tuan ya uh, Datuk yang dipertua, uh. uh, standing order yang saya 36A. 363A. Apa seseorang ahli hendaklah bertanggungjawab atas kebenaran kenyataan dan isi kandungan ucapannya. Jadi apa dia punya apa poin yang dia dah salah? Datuk Speaker, Uh, Buntung merupakan ahli Dewan Undangan Negeri Kalau saya tak silap lah Sekurang-kurangnya dua atau tiga penggal Standing order bila diminta Saya kena ucaplah Although this is your floor Let me speak Okay, setakat Okay Then What's next point? thing My point is Apa yang tadi Buntung tunjukkan itu First, saya pun tak berapa faham Buntung sudah menyokong tiga orang Menteri Besar, dua orang Menteri Besar, tiga kali kerajaan. Sekarang dia pula cakap pasal, pasal prinsip persefahaman ini. Saya pun tak berapa pasti Buntong ada pendirian sendiri ke tidak Okey. Terima kasih. Freehold title masa terima. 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 itu, Buntong pun ada dalam kerajaan PH. Terima. You juga Sudahlah. dalam ahli, you yang menyokong. Bukan? Pengkhianat. Okey, astaga terima kasih. Pengkianat. Okey, astaga terima kasih. Sila duduk. Siap? sekejap sekejap saya bercakap saya bercakap astaka okey sila duduk okey buntong teruskan Datuk tu yang di pertua astaka yang beruma astaka kata apa pendirian saya semasa saya berada dalam pakatan harapan ketika itu menyokong hak milik kekal betul yang di pertua saya ingin jelaskan dalam Dewan yang mulia ini. Saya mempunyai bukti yang kukuh. Okay? Kalau Tuan yang Datuk yang dipertua izinkan saya untuk memainkan satu petikan audio. Biar semua dia tahu siapa yang janji. hari ini rakyat kawasan saya tidak tahu apa nak buat. 15 tahun. Premium tidak dibayar. Hari ini tanah tersebut mereka takut kerajaan boleh tarik balik. Untung, untung Jadi, sudah masuk. Yang... Untung, untung oh, sudah masuk masa kecederaan sebenarnya. Oh. tinggal dua minit saja lagi sebenarnya. Okey. Dia kata saya pengkhianat. Sebenarnya mereka lah yang pengkhianat. Pengkhianat. Ha? Bohong kepada rakyat. Okey, okey, okey. Teruskan ucapan. Datuk. Okey. Okey. Datuk yang dia pertua. Saya umpam, umpamakan golongan ini seperti dalam satu peribahasa yang seperti berikut. Kalau takut di lambung ombak, jangan berumah di tepi pantai. Kalau tidak berupaya membantu rakyat, jangan menaburkan janji-janji yang manis. Buntung Setelah jadi kantai. Akhir kata, Datuk ini bertuah, akhir kata, Buntung menyokong bajet kewangan 2021 yang dibentangkan oleh Yang Amat Berhormat Menteri Anak. Perak Darul Izwan. Sekian terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat daripada Buntung. Uh, sekarang saya jemput Yang Berhormat dari kawasan Manjoy untuk memulakan perbahasan. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang Berhormat dari Datuk Yang Pertua Yang Berhormat Menteri Besar Perak, para barisan Esko, Alil yang berhormat, para pegawai kerajaan dan semua yang mengikuti akan persidangan ini. Saya mulakan perbahasan saya ini dengan memetik sepotong ayat Al-Quran daripada surah Al-Baqarah ayat 148 yang berbunyi Bismillahirrahmanirrahim wa li kulli wajhatin huwa mawliha fastabiqul khairat aina ma takunu ya'ti bikumullah jami'a innallaha ala kulli shay'in qadir dan bagi tiap-tiap umat ada arah kiblatnya sendiri yang mereka menghadap ke arahnya ketika solat oleh itu berlumbalah kamu mengerjakan kebaikan kerana di mana sahaja kamu berada pasti Allah akan menghimpunkan kamu semua pada akhirat kelak untuk pembalasan. Sesungguhnya Allah Maha berkuasa atas setiap-tiap sesuatu. Datuk yang dipertua, saya mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan tahniah kepada yang berhormat kota tempan Datuk Syahrani Muhammad atas pelantikan beliau sebagai Menteri Besar Perak yang ke-14 dan juga kepada rakan-rakan daripada Barisan Esko yang telah pun dilantik. Semoga semua yang diberikan tanggungjawab ini akan mengambil serius titah ucapan kebahduli yang Maha Mulia kepada Kesultanan Sultan Perak semasa istiadat mengangkat sumpah masing-masing sumpah jawatan masing-masing baru-baru ini. Ucapan tahniah juga saya nyatakan kepada Yang Maha Berhormat Menteri Besar kerana berjaya membentangkan penjawat negeri walaupun baru seminggu beliau dilantik ke jawatan tersebut. Datuk yang dipertua, seperti mana yang kita ikuti daripada pembentangan oleh Yang Maha Berhormat Menteri Besar, Belanjawan ini telah mencatatkan defisit sebanyak 154 juta dengan unjuran hasil dan terimaan pembangunan sebanyak RM 1.061 bilion. Manakala perbelanjaan adalah sebanyak RM 1.21 bilion yang merangkumi RM 7851 juta perbelanjaan mengurus dan 400 30 juta perbelanjaan pembangunan. Dalam suasana pandemik COVID-19 yang masih berkecelaruan pengakhirannya dan dijangka berlarutan sehingga pada tahun berikutnya, kita semua tidak pasti adakah unjuran hasil sebanyak 1.91 bilion ini dapat dicapai ataupun tidak. Apapun situasinya, kami mengharapkan kerajaan negeri dalam berusaha sedaya upaya untuk mengoptimumkan penggunaan hasil yang dianjurkan itu. Pada masa yang sama, kerajaan negeri dibantu oleh agensi-agensi dan syarikat-syarikat berkaitan kerajaan atau GLC. Mestilah berusaha meningkatkan hasil daripada semua sumber yang sedia ada di samping menerokai semua-semua baru yang boleh menambahkan hasil kerajaan negeri. Saya juga mengharap kerajaan negeri dapat memberikan pemantauan yang rapi bagi mengelak sebarang ketirisan daripada pelaku di dalam semua jabatan agensi-agensi dan syarikat-syarikat berkaitan kerajaan. Ini termasuklah mengambil tindakan kepada pegawai-pegawai yang terlibat dengan salah laku jika ada. Bagi melakkan daripada berulang kembali peristiwa Perak Karam yang banyak diperkatakan oleh netizen di media sosial baru-baru ini. Saya juga mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan terima kasih kepada Kerajaan Negeri Pimpinan Yang Berhormat Kota Tampan yang telah mengumumkan pengutukan sebanyak RM200,000 setahun kepada semua ahli-ahli Dewan Undangan Negeri termasuk kepada dari Alun Pembangkang. Tolong cela. Sejak. Cuma saya nak mencadangkanlah. Semalam saya lihat Ulu Kinta tak hadir masa usul undi percaya pada MB. Jadi saya cadangkan peruntukan beliau dipotong. Kau tetap, kau tetap tahu Terima kasih Yang Di-Pertua dan eh, kami hampir semua wakil rakyat yang ada di sini menyokong penuh dan eh, akan bekerjasama dengan Kota Tampan demi kebaikan eh, negeri yang kita cintai ini. Soalan saya, Penjelasan saya adalah kami juga mengucapkan terima kasih kerana dapat peruntukan sebanyak 200 ribu setiap adun. Tetapi saya percaya ke semua adun-adun yang ada di Dewan ini akan bersetuju dengan saya bahawa jumlah wang disalurkan kepada pusat khidmat masing-masing buat masa ini adalah hanya RM5,000 yang tidak mencukupi untuk bayar gaji kaki tangan, untuk membayar sewa dan segala-galanya. Tiap-tiap bulan Tiap-tiap adun sekurang-kurangnya kena keluarkan 2,000 hingga 4,000 daripada kocek sendiri. Adakah kerajaan akan menimbangkan permintaan itu? Masih. Yang ini kita bisik bisiklah dengan nyawa orang besar nanti. InsyaAllah. Senyum tu okey lah tu. besok, besok. Kita tunggu penggulungan beliau besok. Tuan Yang Dipertua, langkah menjemput ke semua ahli Dewan Undang Negeri sebagai ahli di dalam mesyuarat tentang kuasa tindakan daerah, fokus grup daerah dan jawatan kuasa pengurusan bencana daerah kepada kami merupakan permulaan yang positif ke arah pembentukan sebuah kerajaan yang inklusif bersesuaian dengan tema Belanjawan 2021 Perak Negeri Berdaya Tahan mampan dan inklusif saya hanya nak mengulas beberapa perkara saja di dalam ucapan yang telah pun dibentangkan oleh Jambalan Jawa yang telah dibentangkan oleh yang memperhormat pada petang semalam yang pertama mengenai keusahawanan ketika saya menjadi ESKO yang ditugaskan untuk penjaga ataupun menguruskan pembangunan keusahawanan kita telah pun berjaya membentuk satu jawatan kuasa ataupun satu sekretariat yang dipanggil sekretariat pembangunan usahawan ataupun nama ringkasnya SUPA yang menjadi payung kepada semua agensi-agensi yang terlibat di dalam pembangunan keusahawanan sama ada peringkat federal ataupun peringkat negeri alhamdulillah dalam ucapan yang berhormat pada petang semalam Super ini telah pun diperkasakan lagi dengan penubuhan satu sekretari usaha negeri yang panggil STEP. Cuma yang kita harapkan ialah supaya STEP ini benar-benar diperkasakan dengan mempunyai support staff yang tersendiri kerana saya dipahamkan support staff yang ada pada masa ini adalah atas dasar sekonmen atau pinjaman daripada agensi yang lain. Dan juga diberikan bajet yang bersesuaian untuk membolehkan mereka menyusun program termasuk pengurusan dan juga operational ataupun development. Semalam telah dimaklumkan bahawa peruntukan yang diberikan kepada Usaha ini ialah sebanyak tuju, uh, sebanyak rm uh, ringgit yang saya rasa adalah amat tidak mencukupi. Tetapi sebagai permulaan, dia merupakan satu langkah yang positif. Sehubungan dengan ini juga, Datuk Yang Dipertua, bila kita bercakap mengenai pembangunan keusahawanan ini terutama di kalangan para usahawan Mui Putra. Seperti mana yang sering saya sebut. Dan uh, daripada perbincangan yang telah pun dilakukan dengan pihak-pihak berkaitan, antara kekangan yang dihadapi oleh para usahawan ini ialah untuk mendapatkan sijil halal. Malangnya saya tidak nampak, saya telah teliti beberapa muka surat mengenai uh, ucapan yang berhormat besar semalam, terdapat peruntukan yang diberikan bagi membantu para usahawan ini untuk memudahkan mereka itu mendapat sijil halal kerana dari rekod yang kita tahu 50% daripada permohonan untuk mendapatkan sijil halal di kalangan usahawan Bumi di peringkat pertama ditolak ataupun gagal kerana kegagalan mereka itu untuk comply ataupun memenuhi prasyarat yang ditetapkan oleh pihak yang berkenaan untuk melayakkan mereka mendapat sijil halal, terutama segi cara pengeluaran dan faktor-faktor kesihatan yang tidak dilakukan ataupun tidak diikuti oleh mereka. Dan ini memerlukan kepada bantuan dana yang pada masa saya jadi SKU dulu, lebih kurang dalam RM20,000 seorang. Yang ini saya rasa... Kalaupun tidak ada pada masa ini, barangkali boleh diambil daripada peruntukan 7 juta ringgit dicuri sikit situlah, diketepikan sedikit. Mengikut uh, line 53, muka surat 26, ucapan yang berhormat di besar semalam. Saya nak pergi ke satu lagi perkara iaitu apa yang telah disebut oleh yang berhormat Lubuk Merbau sebentar tadi mengenai kedudukan sekolah menengah agama negeri dan juga sekolah menengah tahfiz Darul Ridwan. Seperti mana Lubuk Merbau, saya juga pada mulanya dengan izin skeptisme di atas usaha yang cuba nak dilakukan oleh pihak kerajaan untuk meletakkan atau menyerahkan sekolah agama kerajaan sebagai SABK. Kerana kita tahu sekolah itu dibangunkan melalui titik peluh dan usaha kerajaan negeri. Kadang-kadang saya emosional bila bercakap ni sebagai bekas pelajar Zudin. Ya, Satu-satunya sekolah agama yang pertama yang dalam bentuk dan yang telah dibangunkan oleh pihak kerajaan pada tahun 1959 dahulu. Tetapi melihat kepada keadaan semasa, saya terpanggil untuk sama-sama menyokong akan usaha untuk meletakkan sekolah ini sebagai sekolah SABK. Dan ini telah pun dijelaskan ketika saya ditugaskan sebagai EXCO yang bertanggungjawab di dalam urusan ini sebelum ini. Cuma yang perlu dilihat di sini ialah pastikan terma-terma penyerahan ini adalah teliti. Jelas dan tidak ada kegaburan yang dilakukan di situ terutama mengenai siapa yang akan bertanggungjawab segi pembangunan, maintenance, persarana dan sebagainya sebab apabila insiden kebakaran berlaku kepada sekolah Idrisiah, Pulau sedikit masa dahulu pihak sekolah berhadapan dengan masalah siapa nak membiayai kos untuk membangun semula dan juga untuk repair sekolah tersebut. Dirujuk pada kementerian, kementerian kata bukan tanggungjawab kami. Dibuduk, dirujuk pada kerajaan negeri, kerajaan negeri kata kami tak ada bajet. Dan akhirnya kita chip in lah sedikit-sedikit, ya, termasuk sumbangan daripada Yasan Perak dan kerajaan negeri. Dan Allah Alam, saya pun tak tahu sama ada sekolah tersebut telah pun siap dan boleh digunakan semula. Dalam masa yang sama juga, mengenai dengan sekolah menengah tahfiz dari Ridwan yang ada rasanya dalam enam ataupun lapan buah yang telah pun diluluskan dan ada setidak-tidaknya dua buah uh, yang sempat saya lawati sendiri iaitu di Tapah dan Yudin Lenggong tahun sudah apa yang saya lihat banyak kekurangan pada sekolah tersebut sekolah tersebut yang perlu diperbaiki terutama di segi prasarananya. Saya melihat bangunan asrama dengan bangunan sekolah tidak bersambung. Tidak ada apa ni jalan yang bertutup. Jadi kalau berlaku hujan misalnya, maka akan menjadi masalah kepada pelajar-pelajar untuk cross untuk pergi ke sekolah. Ya, sebab jarak di antara asrama dengan sekolah adalah agak jauh. Masak boyok budak-budak tersebut nanti dan barangkali tak semuanya ada baju hujan ataupun payung. Kemudian sekolah tersebut tidak ada padang permainan untuk riadah ataupun bersukan. Yang ini saya minta supaya pihak kerajaan melihat keperluan ini kerana kita tahu budak-budak tahfiz ni dia kadang-kadang diperlukan juga kepada relaxation, ya, stretching dan sebagainya untuk membolehkan mereka itu turut serta di dalam aktiviti-aktiviti sokan. Ya. Dan kalau boleh, sementara nilai tanah tu murah lagi masa ni carilah, buatlah, usaha untuk acquire kalau tak ada tanah kerajaan di sekelilingnya acquire ladang-ladang ataupun tanah-tanah kebun yang bersebelahan dengan sekolah-sekolah tersebut. Ya. Di sekolah menengah tahfiz lenggung, saya lihat sebelahan dengan hutan. Banyak monyet di situ. Ketika saya melawat, berloncatan monyet itu macam satu pertunjukan akrobatik. Jadi saya tanya kepada guru-guru di sana, kalau sekiranya pelajar-pelajar ini jemur kain di kat luar sana, apa jadi dengan kain tu? Mereka tak, jawab, tak dapat jawab. Sebab itu saya tak nampak. Yalah masa tu sekolah tu belum lagi ada studentnya. Tetapi saya dapat bayangkan kalau sekiranya Pelajar-pelajar menyedai kain, pakaian termasuk pakaian dalam. Saya risau nanti monyet-monyet tersebut akan memperagakan ya, segala pakaian itu pada mereka. Dia berpakai, ya, dia tunjuk There is something different among us. Gitu. Sebab kita tahu monyet-monyet ya, ini ialah sejenis haiwan yang dia punya sense of security, curiosity adalah tinggi. Jadi nak mencuba semua. Datuk Speaker Manjoy Sila Terima kasih dan membangkitkan tentang sekolah menengah Tafis, khususnya Batang Padang Tapah Untuk makluman, Sekolah menengah Tafis, Batang Padang Tapah dari pelan asal semua kemudahan-kemudahan cukup lengkap Ada dewan sebeguna tapi tak ada padang sebab Sekolah Menengah Tafis Tapah adalah penempatan pelajar pelajar tahfiz hanya wanita saja maka keputusan tempoh hari kita tiada di padang kita buat dewan serbaguna mana latihan riadah di dalam dewan serbaguna sebab dia wanita dan sebagainya dan yang kedua saya mencadangkan kepada kerajaan negeri supaya segera membina dewan serbaguna khususnya di sekolah menengah sekolah menengah tahfiz tapah kerana memandangkan Dewan serbaguna ini adalah tempat untuk menerima menduduki perhimpunan. Kalau dalam dewan, dewan dewan bilik darjah tidak sesuai untuk mengadakan perhimpunan. Sebenarnya di dewan serbaguna ini perlu dibina segera kerana perhimpunan-perhimpunan mereka akan akan datang memudahkan kepada mereka Saya secara khususnya kepada negeri Jabatan Agama Islam tolong ambil perhatian khususnya kau sekolah menengah Batang Padang Tapah ini berada di Dewan Undangan Negeri Air Kuning. Terima kasih. Manju, YB uh, mencelah boleh. Berang. Ya, sila. Ya, terima kasih. Saya nak menyentuh sekolah TAPIS Tapah. Uh, seperti yang dikemukakan dalam video dari sudut prasarananya is okay. Uh, saya difahamkan mungkin uh, awal tahun depan mereka akan berpindah ke kompleks sekolah yang baru. Cuma adakah YB uh, Manjai setuju kalau saya katakan bahawa melihat kepada latar berakang pelajar-pelajar yang berada di tapis sini, mereka ini boleh dikatakan krim yang keputusan uh, UPS-nya cemerlang dan mereka berada di situ. Dan setuju tak kalau saya katakan... Alang-alang mereka ini daripada kumpulan krim dan mereka ini telah memiliki Quran dalam diri mereka. Dan saya nak katakan yang layak mereka lanjutkan pembelajaran mereka ialah bersama dengan pendidikan sains tulen. Maknanya pure science lah. Saya berkebetulan dan sedikit maklumat bahawa tidak pasti sama ada tapah ini kelas sains tulennya ada ke tidak ada timbul isu ketiadaan guru, ada uh, isu timbul ketiadaan perasana yang berkaitan yang lain. Dan saya rasa boleh tak uh, kita minta lah kepada yang amat berhormat menteri besar dalam menangani isu sekolah tafiz terpilih ini, boleh tak kita pastikan bahawa mereka-mereka mereka yang telah menguasai Quran ini, apabila masuk tingkatan 4 nanti, mereka boleh menyalurkan kepada subjek-subjek yang lebih serius Selain daripada syariah, selain daripada usuluddin, mereka ini boleh bawa pure sign sehebat. Mungkin boleh jadi MRSM Ulul Albab ke atau mana-mana tempat yang lain. Kita pandang secara serius dalam hal tafiz-tafiz bawah kerajaan negeri. Terima kasih. Tak apa. Jangan marah-marah Menteri Besar dia membuat catatan tu. Besok digulung lah tu. Datuk yang dipertua, kestabilan politik merupakan tunjang kepada pembangunan sebuah negeri. Kestabilan politik juga membolehkan kerajaan lebih fokus dalam pentadbiran di samping memberikan keyakinan kepada para pelabur dari dalam dan luar negeri untuk datang melabur. Namun begitu, the political game dengan izin pada hari ini telah dicemari oleh pengkhianat pengkhianatan oleh mereka yang diberikan amanah dan rasa curiga mencurigai antara parti-parti blok kerajaan. Ini secara langsung menjelaskan fokus kerajaan pembangunan, kerajaan membangunkan negeri ini. Parti Bersatu perlu terima ini adalah karma alam atas apa yang mereka telah lakukan sebelum ini. Sementara AMNO pula tentu masih ingat bahawa walaupun luka boleh diubati, namun parutnya tetap ada. Sementara kumpulan Gunung Semanggul pula, seperti mana sedia maklum, tanpa dipujuk akan berpatah balik. Sikap tidak percaya sesama sendiri sebagai satu pasukan adalah manifestasi kegagalan PN dan MN membentuk pasukan politik yang mantap dan berwibawa. Krisis politik Perak juga menedahkan watak-watak yang pernah digambarkan dalam filem Seniman Agung P. Ramli, Musang Berjanggut. Nyatalah watak Menteri Nikah Kawin bertepatan dengan gelagat daripada kumpulan Gunung Semanggul yang, yang dipertuntunkan menggunakan agama untuk kepentingan diri sendiri. Hari ini hukumnya halal, esok pula haram. Lusa kembali halal, demikianlah seterusnya. Allah Subhanahu wa taala telah berfirman dalam Al-Qur'an dalam surah An-Nahl ayat 116. Bismillahirrahmanirrahim. Wala taqulu lima tasifu wala taqulu lima tasifu al-sinatukum kaziba hadza halal wa hadza haram. Litaftaru 'ala Allahi kazib Innal ladzina yaftaruna 'ala Allahi kazib la yuflihun. Yang bermaksud dan janganlah kamu berdusta dengan sebab apa yang disifatkan oleh lidah kamu. Ini halal dan ini haram. Untuk mengada-adakan sesuatu yang dusta terhadap Allah. Sesungguhnya orang-orang yang berdusta terhadap Allah tidak akan berjaya. Tepatlah apa yang pernah disabdakan oleh junjungan besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang bermaksud seperti mana yang diriwatkan oleh Imam Bukhari bersegeralah kamu mengerjakan amal soleh kerana akan berlaku fitnah seperti malam yang sangat gelita. Di dalam keadaan itu terdapat orang yang di sebelah paginya mukmin dan sebelah petangnya kafir. Begitulah sebaliknya, sebelah petang dia mukmin dan sebelah paginya kafir. Dia menjual agamanya dengan kepentingan dunia yang sedikit. Sekuat manapun kita mendakwa kita sebagai golongan Islam. Jangan lupa, kita ini adalah orang Melayu. Bertutur dengan raja-raja Melayu perlu kesopanan yang diajar oleh budaya Melayu. Assalamu wa ta'atu alal muslimin fima habba aw kariha malam yu'mar biwasiyah. Faizah umira bimasyah pada sam'a wa la ta'a. Dengar dan mentaati pemerintah adalah wajib bagi setiap muslim sama ada dalam perkara yang disukai ataupun yang tidak disukai selagi dia tidak diperintahkan melakukan kemaksiatan jika dia diperintahkan melakukan kemaksiatan maka tidaklah wajib dia mendengar dan mentaati hadis riwayat buhari dan juga muslim oleh sebab itu jawatan Dato' yang dipertua titah duli yang mahamule sultan perak yang ber, yang berbunyi Perkara ini bukanlah sejarah yang mahu dibanggakan. Perkara yang berlaku akan tercatat dalam sejarah sebagai cerminan kegagalan dan bukannya kejayaan. Kegala, kegagalan kepimpinan dalam kalangan ahli politik mendapat jaminan sokongan padu secara konsisten untuk membolehkan fikiran dan tenaga ditumpukan mentadbir urus negeri secara terbaik bagi kepentingan rakyat. Mari kita ambil titah tuanku ini sebagai amanat yang sangat berharga. Yang sangat berharga nilainya kepada kita semua sebagai ahli politik. Kejadian yang berlaku ini bukanlah satu keadaan yang baik untuk kemajuan negeri dan kemakmuran rakyat. Perkembangan politik yang berlaku di Perak pada 4 Disember yang lalu adalah kesempatan terbaik untuk kita menilai kembali cara kita berpolitik sejak sekian lama. Kita boleh mengenali siapa kawan dan siapa lawan yang sebenarnya dan siapa pula yang menjadi musang penyanggul. Sewenang-wenang Gunung Semanggul meruduh orang lain sebab pengkhianat dan penderhaka tetapi kesudahannya mereka sendiri kembali bertuankan kepada pihak yang yang digelarnya sebagai pengkhianat dan penderhaka. Sehubungan dengan itu, di Dewan Yang Mulia ini, saya ingin mencadangkan satu anjakan paradigma dalam kerangka kita berpolitik. Seharusnya persaingan antara parti-parti politik dalam mendapatkan kuasa dalam kerangka yang dianjurkan oleh Al-Quran iaitu berlumba-lumba mengerjakan kebaikan seperti mana ayat yang saya baca mula-mula tadi fastabiqul. Muhammadlah lama lagi. Yang Muhammad. Lama berapa minit lagi? Lama lagi. Okey. Saya ulangi kenyataan saya sebelum ini bahawa amanah bersama rakan-rakan PH yang lain sedia bekerjasama untuk membolehkan wujudnya sebuah kerajaan yang stabil, kuat dan bertahan demi kebaikan rakyat terutama dalam suasana kita berhadapan dengan COVID-19 dan pelbagai masalah lain yang masih kabur bila pengakhirannya. Kadar pengangguran di kalangan rakyat semakin meningkat akibat orang ramai kehilangan pekerjaan ekoran daripada COVID-19 ini. Dalam masa yang sama, kerajaan tidak boleh menggunakan COVID-19 untuk menutup kelemahan yang dihadapi dalam mengurus krisis pandemik kerana asyik berpolitik sesama sendiri. Ahli politik bergerak bebas Madakala rakyat dikurung dan disekat bagi menyekat penularan virus. Saya yakin dalam sejarah baru politik negara ini terutama di Perak Yang berhormat kota Tampan akan dapat melakukan sesuatu perubahan yang terbaik untuk rakyat Yang terkilap sudah minta maaf Yang telanjur sudah berundur Yang merajuk dipergi buta sudah pun dapat jawatan Kesedaran PH untuk menyambut salam ukhwah daripada UMNO Semasa krisis politik di Perak adalah cerminan hasrat padu kami sebagai sebuah pakatan politik yang telah teruji kesetia kawanan dalam berjuang. Kami mengalu-alukan salam ukhwah yang sangat bermakna ini. Meskipun usaha ke arah jalinan politik baru tidak kesampaian, ia adalah satu pencapaian sangat bermakna dalam usaha menghasilkan satu penjajaran politik baru di negara kita. Kepada rakan-rakan Pakatan Harapan, saya juga mengucapkan tahniah atas komitmen untuk bersetia secara enblok sebagai sebuah rakan pasukan yang jitu ketika berhadapan dengan tawaran menjadi sebahagian daripada kerajaan. Kita kena berani, sama ada blok kerajaan atau blok pembangkang, untuk meneroka jalur-jalur pendekatan politik yang lebih konstruktif bagi memastikan terbedanya sebuah masyarakat yang terbuka progresif dan inklusif. Mari kita tinggalkan politik jumut yang berteraskan kebencian perkauman, ekstremisme dan menghalalkan sesuatu atas tindakan atas tindakan dan menghalalkan sesuatu tindakan atas nama agama. Kerencaman kepelbagaian dan perbezaan pendapat adalah sunatullah yang sudah bermula sejak zaman Nabi Adam dan Hawa. Rujuk Surah Al-Ma'idah ayat 27 hingga 31. Balikkan apa buka. Matlamat akhirnya ialah supaya manusia berlumba mencari dan menghasilkan terbaik dari perbezaan ini. Ini yang telah ditegaskan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala dalam di dalam ayat-ayat lain di dalam Al-Quran. Antaranya yang berbunyi bismillahirrahmanirrahim. Walau syaa Allahu laj'alakum ummatan wahidah. Walaki liyabluakum fima atakum fastabikul khairat Ilallahi marjib, ilallahi marjibukum jami'an bima kuntum fihi tahtalifun Surah Al-Ma'idah ayat 48 Yang bermaksud sekiranya Allah menghendaki Nescaya kamu dijadikan satu umat Tetapi Allah hendak menguji kamu terhadap pemberiannya kepada kamu Maka berlumba-lumbalah semuanya untuk berbuat kebaikan Hanya kepada Allah Kembali kamu semuanya, lalu diberitahukannya kepadamu apa yang telah kamu perselisihkan itu. Akhir kalam. Marilah kita sama-sama terokai dengan penuh keikhlasan untuk menjana satu politik baru bagi kesejahteraan dan yang terbaik untuk rakyat seluruhnya. Dalam hubungan ini, biarlah perak menjadi peneroka politik baru ini. Kalau roboh kota tampan, pakatan harapan kami tawarkan. Kalau sungguh, kata Tuan, jajaran politik baru kita mulakan. Wabila taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Yang Berhormat dari Kawasan Manjoy. Seterusnya, saya mempersilakan Yang Berhormat daripada Kawasan Slim untuk memulakan perbahasan dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Yang berhormat speaker, yang berhormat menteri besar, yang berhormat adadun dan seluruh ketua-ketua jabatan yang hadir pada hari ini. Yang berhormat speaker, menjuang kasih Duli Yang Mulia, Duli Yang Maha Mulia Paduka Sri Sultan Perak, Sultan Nazir Muizzin Shah, yang Amat Setia Azlan Mohibuddin Syah al atas kebiasaan dan keluhuran baginda dalam menyelesaikan kemelut politik negeri ini sehingga alhamdulillah terlantik Yang Amat Yang Menteri Besar yang ke-14 Yang Amat Berhormat Dato Syarani Muhammad sekalung tahniah kepada Yang Amat Menteri Besar di atas lantikan semoga mampu menggalas amanah dan tanggungjawab sebagai Menteri Besar negeri Perak dan dapat memacu ke arah pembangunan yang sempurna, kesejahteraan rakyat yang membina dan kemajuan ekonomi yang sama dan terpelihara. Kepimpinan hadir dengan kuasa hanya mereka yang punya integriti dan amanah serta nilai-nilai muni -nilai yang tinggi akan membawa dan memimpin kelandasan yang benar dan tulus. Ucapan hargaan juga saya ucapkan terima kasih kepada Yang Berhormat Sendirian yang telah membanting tulang keringat berfikiran fikiran dalam mentadbir negeri sebelum ini. Sungguhnya usaha dan kerja buat yang Muhammad Cenderang dan Barisan Esko dalam kemajuan dan pembangunan negeri ini amat baik. Hanya Allah yang akan membalas segala jasa dan budi baik buah Cenderang dan juga Barisan Esko sebelum ini. Yang Muhammad Speaker, kejayaan kerajaan negeri mengurangkan defisit perbelanjaan pada tahun 2020 sebagaimana yang dinyatakan dalam prestasi menjawan 2020 oleh yang dibentangkan oleh Hamam Umat Menteri Besar pada uh, yang lepas membuktikan kerjasama erat pembuat dasar dan pelaksana anggota kerajaan negeri pelbagai peringkat dan sangatlah baik dan dan perlu diteruskan. Justeru amat wajar pengumuman oleh Hamam Umat Menteri Besar untuk memberikan bantuan khas kewangan kepada semua penjawat awam sebulan gaji dan RM1,000 kepada mereka yang layak. Dan uh, saya ingin mencadangkan bahawa bantuan khas kewangan ini mungkin boleh juga dicadangkan, diberikan kepada ahli-ahli majlis PBT, JSPK, imam ataupun dan juga ketua masyarakat yang layak kerana mereka juga adalah sebahagian daripada yang telah berjasa kepada negeri ini. Yang memaksa juga tanya juga dicadangkan di bawah pembangunan NCR Sehingga Oktober 2020, 198 bilion telah diperolehi. Saya juga ingin mohon supaya penaburan dan kawasan perindustrian ini diluaskan khasnya di dalam kawasan Selim dan juga Behrang. Dengan adanya proton, UPSI di Mu'alim, mungkin supaya kawasan industri ini dimaksimumkan. Dan saya bersetuju dengan pandangan daripada Selingsing dan juga Cangkat Jong tadi. Kemudahan infra perlu ditambah agar kawasan-kawasan ini terus dipikat oleh pihak-pihak pelabur. Dan Slim juga mohon mencadangkan supaya kemudahan infra terutama sekolah rendah, sekolah menengah dan sekolah agama rakyat dibangunkan segera di dalam kawasan mu'alim kerana itu menjadi pentu kepada untuk uh, pekerja-pekerja proton khususnya untuk uh, ada perumahan di situ dan ada sekolah dan mereka akan duduk dalam kawasan uh, di dalam kawasan yang terlibat dan akhirnya akan membangunkan kawasan tersebut. Begitu juga jajaran baru exit keluar. Tak laluan. Tun. Ya. Yeah. Um, nak testing selain sudah. Um, okay, uh, Timaran yang kan? Terima saya ingin uh, mengumumkakan uh, soalan kepada Slim iaitu apabila Slim membangkitkan tentang kawasan proton uh, di Tanjung Malim ini uh, dalam perancangan kerajaan negeri Perak sebelum ini telah mengumumkakan satu pelan jangka panjang yang dipanggil sebagai pelan pembangunan Perak Selatan, dan barangkali kesemua perkara yang dibangkitkan oleh Slim tadi terdapat di dalamnya. Jadi persoalannya ialah, apakah wajar supaya pelan pembangunan Perak Selatan yang telah dibuat pada tahun 2017 yang lalu dan 2018 perlu ditinjau semula? untuk memastikan agar kawasan di Batam Padang secara amnya sehinggalah membawa kepada kejajaran Bagan Datuk dapat dibangunkan dengan sebaik-baiknya untuk satu tempoh daripada tahun uh, 2018 sehinggalah ke dikatakan 2038. Terima kasih, Pangko. Uh, Alhamdulillah kalau telah ada perancangan itu saya amat uh, seronok dan saya rasa memang perlu dan wajar untuk uh, Yang Maksud Menteri Besar dan juga Presiden ISCO yang ada untuk pahlusi dan terus uh, dilihat uh, semula dan kalau dapat dilaksanakan itu sangatlah kita perlukan dalam uh, membangunkan uh, kawasan uh, jajaran antara Batang Padang hingga Kemalim dan ini perlu so, uh, saya rasakan bahawa apabila kita ada lima uh, exit plus highway uh, daripada Tahir Malim sampai ke Bidu dan masa daripada Kuala Lumpur tak sampai satu jam Ipoh juga tak sampai satu jam dan amat wajar sebenarnya kan kawasan Malim ma ini dibangunkan dengan serius dan kita boleh tarik pelabur-pelabur daripada luar untuk masuk ke Malim ma ni. apatah lagi sudah adanya proton dan kita perlukan kepada kerjasama uh, bersepadu daripada Kerajaan Persekutuan, Kerajaan Negeri dan juga PBT dan juga Jabatan Tanah Daerah dan sebagainya untuk bersama dalam memacu pelan pembangunan yang dimaksudkan oleh Pangko. tadi. Yang saya suka, seterusnya berkenaan dengan prasarana, saya ucap terima kasih juga kepada kerajaan yang telah menyediakan peruntukan kepada Jabatan-Jabatan untuk mengurus dan mengendalikan prasarana ini. JKR utamanya saya juga mohon untuk melihat berkenaan dengan line putih yang telah pudar di jalan-jalan raya khususnya dalam kawasan Mualim dan pernah juga saya bangkitkan isu line putih ini dia petrolak bawa ke terolak timur yang sampai sekarang masih belum ada tindakan susulan daripada pihak-pihak yang berkenaan dan juga kalau kita lihat di jalan-jalan raya yang menuju JKR ini, kalau uh, rumput dan lalang dah tinggi. Saya dimaklumkan oleh pihak yang berkenaan katanya tiada peruntukan. Mana uh, dit stop, dibentikan peruntukan daripada uh, September dan mungkin akan beroperasi semula pada Januari. Saya tak tahu apa sebab tapi saya rasakan ini bagi saya satu kelemahan daripada kita dan menyebabkan uh, tidak cantik dan tidak manis dipandang kan uh, apabila lalang dan rumput tinggi di tengah-tengah antara jalan dan juga di tepi jalan harap perkara ini juga diambil tindakan segera dan uh, saya suka juga Slim. untuk membawa hasrat daripada Slim iaitu Slim Tak Bercelah uh, Slim. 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 Masih Panjang Masih Um, uh, Apabila ditimbulkan isu uh, prasarana sama ada jalan api ataupun ai apa yang dijawab kepada kita ialah tiada peruntukan jadi jadi sepanjang dengan mengutarakan ataupun dengan menguntang dalam dewan ini iaitu di kawasan pasir panjang daripada kayang hinggalah ...keleki setelah WCI hampir siap. Jadi kesibukan kenderaan daripada Kuala Lumpur... ...bersabak, bernam, telur intan... ...begitu meningkat dengan drastik. Jadi persoalannya ialah... ...sepanjang jalan itu tidak mempunyai pencahayaan yang cukup. Jadi adalah diharapkan kawasan-kawasan tersebut yang merupakan dark spot di sepanjang jalan itu perlu diberi pencahayaan kerana kemalangan yang berlaku di kawasan tersebut adalah merupakan kemalangan maut boleh dikatakan statistik di, di Jabatan Kerja Raya ataupun di Balai Polis menunjukkan uh, kekerapan berlaku kemalangan jadi harapan bersih panjang uh, dengan kerajaan baru PERA uh, supaya dapat mengatasi uh, masalah pencerahan tersebut sekian Aslin ah, boleh ah, ah, Terima kasih di ah, balai speaker Uh, Slim, setuju juga uh, bagi kita tahu uh, peruntukan daripada untuk kepada Jabatan Kerja Raya ni dia ada kategori ada yang untuk perlu datang daripada peringkat persekutuan ada yang perlu datang dari peperik, uh, JKR peringkat negeri jadi uh, Slim uh, setuju ke ada ke kadang-kadang kita nak aa, sesuatu perkara nak aa, infrastruktur awam yang sudah usang ke rosak ke tak berfungsi ke tetapi kadang-kadang kita ajukan aa, masalah itu kepada pihak berkenaan mereka kata ini kena tunggu peruntukan daripada fe Pihak federal, ini bukan aa, ini daripada negeri jadi setuju ke pihak kerajaan negeri agak ke, SOP ini aa, pada masa depan Digubal sikit, kadang -kadang kita jangan kira sangat ini ke federal ke persekutuan asalkan uh, infrastruktur awam tu katakan lampu jalan apapun uh, jalan rosak ke uh, lalang tidak dipotong jangan kita pati sangat sebab kadang-kalau -kadang, kalau katakan jalan lampu jalan ni tak berfungsi ini bahaya untuk rakyat kadang kita nak buat penjelasan kepada uh, pengadu. Kita kata ini daripada persekutuan bukan daripada negeri mereka pun keriru. Jadi harap aa, masa depan SOP ini aa, jangan terlalu rigid sangat. Agar mereka ada kelonggaran sikit. agak boleh membantu saling membantu aa, dari bahagian jabatan-jabatan. Terima kasih. Slim, Slim, setengah minit, setengah minit. Saya nak sambung apa ni sedikit daripada bercam bercam ya. Eh. Uh, selain daripada SOP, uh, ada lebih baik, uh, adakah Slim setuju uh, setiap pembangunan, umpamanya pada projek untuk tahun 2021, uh, pihak JKR di peringkat daerah buat engagement dengan YB-YBI. Ya, dan bersama dengan kepimpinan kawasan uh, JKPP dan sebagainya untuk mendapat feedback sebelum mereka membuat apa ni uh, unjuran kepada pembangunan-pembangunan yang akan diluluskan bagi projek-projek tertentu ataupun projek-projek yang uh, emergensi ataupun segera supaya uh, peruntukan tersebut dapat dilaksanakan pada tahun semasa. Terima kasih. Ya, terima kasih pada Pesir Panjang, Berjam dan juga uh, jong Dan saya setuju dengan pandangan dan cadangan yang diberikan dan berharap agar ada satu mekanisme baru yang ditunjukkan daripada pihak kerajaan, sama Negeri dan Kelab Sekutuan penandangan bagaimana kita nak atasi masalah SOP dan sebagainya dari segi peruntukan daripada persekutuan daripada persekutuan dan juga negeri. Seterusnya saya nak bangkitkan mengenai masalah banjir sebagaimana yang dinyatakan oleh Hai Kuning tadi saya setuju bahawa perancangan jangka panjang untuk mengatasi masalah banjir ini perlu uh, diambil kira dan uh, soal pemantauan kekerapan pemantauan uh, perlu diambil kira oleh JPS uh, uh, untuk melihat sungai Parit Longkang dan sebagainya. Dan juga uh, suka cadangkan supaya perlu juga ada pertambahan staf diletakkan di setiap kawasan uh, untuk turun padang bagi memantau kawasan-kawasan ini. Ha, saya juga dimaklumkan bahawa kerana kekurangan staf JPS menyebabkan juga uh, mereka tak dapat nak turun ke padang dan melihat situasi sebenar apa yang berlaku uh, di di, apa nama ni sungai Parit dan Longkang uh, dan harap kerja-kerja pembersihan sungai dan sebagainya perlu kerap lakukan bukan setahun dua kali atau enam bulan ataupun setahun tapi biar kerap. mana ikut pada suku tahun pertama, kedua, ketiga dan itu akan carikan. Kita sendiri dah tahu maknanya uh, musim banjir ini bila. Jadi pastinya kita sudah rangkakan jenis agak kerja supaya dapat diatasi masalah-masalah ini. Kenaan dengan bekalan air, terawat dan secukupnya adalah perkara asas. Uh, dan saya, saya sentuh banjir sedikit. Ya, Yo. sebelum itu. Terima kasih. Hai, ramai orang minat slim. Baru-baru. Saya uh. cakap bagi. Baru-baru okay, ini uh, kawasan saya uh, Di Cangkajur terlibat uh, banjir Tiga tempat eh, Berturut-turut sebanyak beberapa kali Mengakibatkan uh, banjir tersebut Tidak dikategorikan sebagai banjir Banjir besar Ia disanggap sebagai banjir kilat Saya nak mohon uh, Kerajaan Negeri Dan juga Majlis uh, Bencana Supaya mengambil kira bahawa Kategori banjir kilat juga Boleh dimasuk dalam satu kategori lain Supaya ia melayak Untuk mendapat bantuan dan pertolongan disebabkan mereka tidak kategori ini tidak dimasukkan maka majlis bencana tidak dapat memberi peruntukan disebabkan alasannya ia bukan satu istilah banjir yang sebenar. Jadi saya nak mohon kepada kerajaan supaya melayakkan mereka untuk mendapat bantuan supaya diwujudkan satu lagi kategori banjir kilat supaya bantuan ini dapat disalurkan satu Keduanya yang terlibat banjir di kawasan saya ini sampai dua tiga kali sampai rosak harta benda mereka. So siapa nak ganti? Wabi tak mungkin boleh ganti. Kerajaan pun tak mungkin boleh ganti. Saya nak mohon supaya kerajaan negeri pertimbangkan bantuan khas kepada kumpulan ini. Yang yang tak banyak pun tak sampai 200 ya. 200 200 ketua isi keluarga dapat diberi sedikit bantuan kepada mereka supaya mereka dapat mengganti menokok tambah uh, peralatan-peralatan mereka yang telah rosak, yang telah mereka buang dan sebagainya. Terima kasih. Slim. Saya, saya Slim minta celak. Ramai peminat Slim. Mana Slim bagi pangkor ataupun padermis? Pangkor. Saya cuba nak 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 Uh, oleh kerana Slim adalah orang yang pertama cakap dia kita nak bagi, bagi dia ada confident level tu jadi cuma Uh, saya mendengar uh, timbalan yang dipertua mendengar hujahan daripada belah sana dan belah sini. Uh, saya fikir saya ingin kemukakan kepada uh, Slim untuk memikirkan dan mencadangkan kepada pihak kerajaan supaya uh, kita dapat mewujudkan apa yang dipanggil sebagai MP3 dulu. Dulu ada MP3 yang melibatkan kawasan-kawasan pertanian, pelbagai agensi duduk sekali Ya, mengenai pasti masalah itu dan masing-masing akan berada di sana dan dapat menyelesaikan uh, permasalahan tersebut dalam konteks yang kita dengar tadi daripada hujahan slim mengatakan bahawa ada masalah uh, dari segi banjir lampu jalan, jalan raya rosak dan bercam sebut tak tahu ini di bawah persekutuan ke ini di bawah negeri ke ini jalan maris ke kan ini masalah-masalah yang seharian yang kita hadapi. Saya pun menghadapi masalah yang sama. Slim menghadapi masalah yang sama. Setuju atau tidak supaya kita kemukakan kepada pihak kerajaan agar dapat diwujudkan satu template MP3 yang melibatkan pelbagai jabatan uh, Esko sejak dulu kita ada Esko uh, apa nama? Inta. Inta. Apa dia? Inta. Inta. Oh, saya pun tak tahu, dia, dia itu bermakna kita boleh mewujudkan semua pelbagai jabatan dan cari jalan penyelesaian. Bagaimana kita menyelesaikan masalah yang seperti mana yang disebutkan oleh Bercang Percang, contoh tadi akhirnya kalau kita masing-masing nak define, dia panggil ya, dengan izin, ini kawasan dia, ini kawasan ini bukan kawasan saya, ini kawasan saya, akhirnya sampai bila masalah tersebut tidak dapat diselesaikan. Kita sudah ada template kita gunakan template MP3 ya dia daripada jabatan pertanian dengan di semua yang terlibat di kawasan-kawasan pertanian di mana GPS ada jabatan pertanian ada dan ini boleh digunakan uh, perkara yang sama jadi itu cadangan saya saya tanya kepada Slim apakah Slim bersetuju dengan cadangan itu boleh minta alamat ya terima kasih Uh, terima kasih uh, Timbalan Tuan Speaker dan juga uh, Yang Berhormat Slim. Uh, saya amat bersetuju dengan apa yang uh, dikatakan oleh Cakajong dan juga Pangko tadi. Uh, memang isu banjir bukanlah salah satu jabatan boleh selesai semua masalah. Dia melibatkan koordinasi di antara semua uh, jabatan. Dan uh, seperti kebelakangan ini, saya uh, ucap terima kasih kepada MPM, YDP MTM dan juga pasukan beliau Uh, telah turun padang di Aitawa uh, apabila berlaku uh, banjir dan uh, masa tu kita dah dapat beberapa punca yang uh, berlaku uh, banjir kilat tu adalah satu ni main point adalah uh, pembangunan di kawasan tu pembangunan lama dengan pembangunan yang baru uh, sistem uh, kita kata parit ke longkang ke sistem itu dah lama. Dan tidak match lagi dan kapasitinya tidak uh, dapat menakung uh, air ke dalam pembangunan yang laju pada masa sekarang. Jadi uh, ada satu cadangan untuk membangunkan semua sistem pare itu uh, dengan fasa ke fasa. Tapi kekurangan adalah uh, funding. Jadi saya uh, bercadang supaya semua pihak kerjasama untuk kita mohon bukan saja. Uh, Peruntukan daripada pihak kerajaan negeri tetapi kepada, daripada uh, pusat uh, persekutuan, kerajaan persekutuan untuk ada uh, peruntukan yang cukup. Dan juga uh, banjir ini libat bersama dengan JPS, CKR kerana kita yang tahu uh, culvert yang di bawah jalan, crossing jalan itu semua di bawah CKR. Tetapi yang CPS punya sungai itu CPS yang jaga dana perumahan itu MPN Majlis Yang jaga Jadi di, dia ber, uh, ber apa tu? Dia berkaitan dengan semua uh, pihak dan saya uh, bercadang supaya kerajaan negeri dapat melihat lebih uh, teram dengan uh, isu ini dan apa yang pangkut kata tadi memang kita harus berkat lagi koordinasi yang di antara semua agensi. Terima kasih. Terima kasih daripada Lembusu balik. Sikit ya, sikit ya? Ha. Saya nak sling. sambung Boleh uh, Tuan Speaker Slim, benar kan uh, Sikit sikit ya Pasal isu banjir ni Memang di kawasan saya memang popular lah ya, Saya nak sambung sikit cakap jom, kita ha? Nak minta kerjasama Setuju atau tidak Cakap Jom Apabila polisi uh, kerajaan negeri terutamanya uh, tabung bencana daerah diubah sedikit baru-baru ni kejadian banjir di kawasan saya. ada uh, lebih kurang 11 atau 12 keluarga yang pindah ke pusat PPS, pusat pemindahan sementara, diberi bantuan melalui tabung bencana daerah. Lepas, selepas itu, selesai banjir, dia balik ke rumah. Dua, dua malam di rumah, lepas itu kena pindah balik. Kena banjir berlaku sekali lagi. Dan tabung bencana daerah, beri syarat tidak dapat dikeluarkan dah tabung untuk membantu masa macam banjir. Setuju atau buat slim bawa kerajaan negeri seboleh-bolehnya so ubah sikit dasar ini untuk bagi juga asal berpindah ke PPS kita bagi ataupun kita tambah lagi yang tak berpindah ramai. Di kawasan saya hampir 40 keluarga yang tenggelam tapi dia tak pindah dia memang ada rumah dua tingkat ini juga kita kena perhatikan, kena, kena ada juga dasar, polisi, boleh guna pakai duit tabung mencadang daerah itu. Setuju atau tidak, kasih kepada semua yang telah mencadangkan dan saya melihat bahawa cadangan itu uh, satu kata yang baik dan saya setuju untuk dimasukkan dalam saya punya ucapan ini juga. Lah. Selim. Terima kasih kepada pangkul mencadangkan. Masa slim sebenarnya dah habis dah kerana okay. ramai sangat peminat slim pada hari ini. Walaupun ramai uh, YB-YB sebut berkenaan dengan banjir tapi tak berminat tapi ramai sangat berminat dengan slim. So saya tambah lagi untuk 3 minit saja untuk slim. Boleh slim. Terima kasih. Terima kasih Tuan Speaker. Okey. saya ingin nyatakan tentang perkara air terawat cara dapat perhatian daripada kerajaan negeri untuk melihat berkenaan dengan masyarakat wasli ini pun dah dibangkitkan masa PRK yang lalu di Cangkat Ramu dan juga di Kampung Sungai Teras Yang mana mereka telah bertahun-tahun lamanya menantikan tentang bekalan air terawat Dan berkaitan dengan pertanian, suka untuk saya cadangkan kerana dengan projek pertanian bandar Oleh kerana kita jabatan pejabat jabatan kerajaan kita ni luas kawasan Apa salahnya kita mulakan di pejabat kerajaan, di SUK sendiri dan sebagainya kerana pertanian bandar ini modern dia boleh di atas bumbung boleh, di kawasan lapang boleh dan sebagainya dia boleh gunakan banyak kaedah, patensi dan sebagainya dan ada pun setengah tempat telah lakukan. Kalau sekarang yang kita dimaklumkan ada di, di surau dan masjid, kenapa tidak di Jabatan kerajaan kita mulakan. Dan akhirnya hasil itu boleh diberikan kepada staf-staf. Bukan staf kita semuanya berkemampuan. Mereka juga daripada kalangan golongan yang B40 dan M40 dan sebagainya. Jadi saya ingat tiga bulan dapat hasil boleh berikan kangkung, bayam, terung, bendi, benda yang mudah, simple boleh ditanam. Dan saya rasa benih boleh diberi oleh kerajaan ini atau jabatan -jabat pertanian berikan kepada jabat kerajaan nanti beberapa orang untuk menanam gotong royong dan seterusnya untuk hari-hari apa nama ni jiru sebagainya boleh dibuat tugasan daripada pegawai yang ramai yang ada. Dan itulah saya rasakan bahawa kita mulakan daripada kita insyaAllah nanti di perumahan, taman-taman sebagainya juga akan buat. Atas saya di peringkat di pejabat dunia pun kita, kami Jabatan Pertanian bagi benih saya tanam kat depan tu. Kalau tak cek saya boleh ambil gambar tu. Ada pasu-pasu. Dah, ada hasil pun. Kangkung pun saya dah, dah masak lah. kampung pun melacan. Khususnya perkenaan perasaan digital dan ini sangat-sangat diperlukan sekarang. Apatah lagi dalam konteks pandemik apa nama ni COVID-19 ini banyak yang terkesan dan terutama anak-anak kita nakkan kepada apa nama ni pembelajaran di rumah jadi mereka perlukan kepada apa nama pelajaran internet yang luas dan laju bukan yang ada sekarang sangat slow dan lembab jadi harap ini dapat diteruskan Bagi kita sendiri sudah maklum bahawa COVID-19 ini belum tahu bila akan habis mungkin setahun lagi dan kalau setahun ini bagaimana yang berlaku dalam tahun ini banyak terkesan terutama sekali pembelajaran anak-anak yang saya paling risau adalah anak-anak umur 6 dan 7 tahun mereka baru untuk mengenal huruf dan juga nombor belajar membaca apa akan jadi pada mereka kalau mak ayah boleh ajar tak apa tapi di mana mereka siapa ajar mereka di rumah dan sebagainya dan kalau benda ni tak ada kita akan jadi masalah Ha, kan, umur 6 7 tahun. Maknanya mereka dah ketinggalan setahun. Mereka dah tak tahu mungkin terkesan pada itu belajar mereka pelajaran sebagainya. Bagi yang yang senior ni mungkin tak ada anak lah. Macam saya ni umur 40 anak saya umur 6 tahun 7 tahun. Ha, kan? jadi kita kemas cari cikgu untuk mengajar dan sebagainya. Jadi inilah ha, kan, kita kena lihat dan golongan ini ramai. antara umur 30 ke 40 tahun dan anaknya ada umur 5 6 tahun 7 tahun ini ramai. Dan mereka ni akan terkesan. Jadi kita perlu beri perhatian kepada mereka ini begitu juga saya ingin syurkan kepada kerajaan negeri berkenaan dengan pendidikan ini mengapa tidak kita boleh bagi pinjaman beasiswa dan sebagainya mengapa tidak kita boleh berikan buat masa sekarang iaitu pembelian laptop ataupun komputer kepada anak-anak kita yang terjejas dengan masalah ini ada di tempat saya yang datang mengadu mereka tak boleh nak belajar tak ada laptop nak beli RM2,000 lebih yang harga bawah 2000 tak ada dalam pasaran sekarang saya dah tanya kedai-kedai sampai di Bukit Bintang saya pergi tanya memang tak ada stok tak ada yang ada 2000 ke atas dan tak mampu mereka nak belajar di mana? Budak belajar universiti, kata lima, empat, tiga, dua, satu. Dan sekolah rendah sendiri pun ada yang terpaksa belajar melalui pakai online. Jadi saya mencadangkan supaya agar kajian boleh melihat. Mungkin tahun ini kita pergilah mana peruntukan pendidikan itu yang ada tadi berikan disebabkan kerana COVID-19 kita berikan untuk kebelian laptop dan sebagainya supaya mereka boleh dapat belajar dengan baik dan itu uh, saya rasakan amat uh, penting dan benda ini sebenarnya dekat kepada rakyat kalau kita perjuangkan ini insyaAllah rakyat akan melihat bahawa kerajaan kita, kerajaan negeri memang memberikan apa nama ni peluang kepada mereka dan wajar untuk mereka pilih semula kita nanti insyaAllah dan seterusnya Uh, juga ingin saya nyatakan di sini bukan dengan uh, ini berkenaan dengan PPD Maklim lah. Saya seru kepada kerajaan supaya saya dimaklumkan kerajaan sekalian setuju untuk wujudkan PPD Maklim. Cuma saya minta daripada kerajaan negeri supaya melihat perkara ini dan mungkin kesaan supaya segera kan. ini penting sebab saya banyak juga didatangi oleh uh, ibu bapa utama yang susah nak pergi ke Tapah jauh, mereka terpaksa kenderaan bas tak ada, bas percuma bas ringgit pun tak ada yang <gaya> dilakukan oleh yang Menteri Zulim Sok masa tambahan pun dah sikit lagi, yang inilah okay. sikit video malam itu supaya mereka boleh datang ada PPD Malim ni akan memudahkan untuk urusan harian mana apa yang untuk melihat sekolah dan juga guru, guru juga akan mudah kalau tak guru, -guru nak mesyuarat ke tapah 3 jam Mesyuaratnya hanya satu jam, tapi nak datang sejam, nak balik sejam, tiga jam. Tak mengajar kat sekolah lah. Kan? Masa lah, dengan dan sebagainya. Jadi inilah kita perlu lihat kepada perkara ini. Dan saya harapkan agar insyaAllah terima kasih sekali lagi kepada uh, semua. Dan saya menyokong dengan apa bajet yang telah dibentangkan oleh Ahmad Menteri Besar. Terima kasih. Terima kasih kepada yang berhormat uh, kawasan Selim. Khususnya dijemput yang berhormat daripada kawasan Kemunting. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Alhamdulillah bil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul wa 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Yang berhormat Melanya di Pertua. Last speaker, saya last kali ya. Last but not least Pertamanya terima kasih Di atas peluang yang diberikan kepada saya Untuk membahas Belanjawan 2021 Dan saya ingin Merakamkan ucapan tahniah kepada semua Kaki tangan yang terlibat Yang telah bertungkus lumus Menyediakan Belanjawan ini Belanjawan yang Amat baik dan saya yakin Komitmen daripada setiap jabatan Amat tinggi demi memastikan Perak Berdaya tahan, mampan dan inklusif di kesempatan ini juga saya ingin mengucapkan tahniah kepada Yang Berhormat Kota Tampan, Yang Amat Berhormat Datuk Sarani bin Muhammad di atas pelantikan beliau sebagai Menteri Besar Perak yang ke-14 baru-baru ini oleh Paduka Seri Sultan pada 10 Disember. Semoga Yang Amat Berhormat terus cemerlang memimpin kerajaan negeri dan berada dalam taufik dan hidayah Allah Subhanahu Wa Ta'ala walaupun berdepan dengan karenah dan sikap ahli-ahli yang berhormat yang pelbagai sama ada daripada belah sana dan juga belah sini kita doakan agar insya-Allah terus berjaya memberi kepimpinan yang terbaik bagi negeri Perak dan juga tahniah kepada ahli-ahli yang berhormat yang telah dilantik sebagai exco kerajaan negeri. Yang berhormat timbalan yang dipertua menelaah Belanjawan 2021 yang syarat dengan angka-angka yang mencecah puluhan juta dan ratusan ribu ringgit, saya terfikir untuk mencadangkan agar dokumen belanjawan ini, jika boleh, dibantu dengan memperkenalkan suatu bentuk maklumat latar kepada belanjawan itu sendiri. Talimat belanjawan yang dianjurkan baru-baru ini adalah satu perkara yang amat baik yang saya kira belum pernah dilakukan sebelum ini. Cuma beberapa perkara pada pandangan saya harus dilaporkan. Termasuklah ringkasan post-mortem belanjawan yang dahulu ataupun tahun dulu serta analisa pre-mortem berserta inisiatif baharu untuk mengatasi apa-apa kekurangan yang telah dikenalpasti akibat pandemik COVID-19 yang masih belum berakhir. Walaupun ada kata-kata dengan izin numbers don't lie, sedikit maklumat latar jikalau dibentangkan semasa talimat bajet atau diperturunkan bersama dokumen belanjawan ini akan memudahkan ahli-ahli yang berhormat menghayati belanjawan yang dibentangkan. Dengan maklumat latar ini juga mampu memahamkan ahli-ahli yang berhormat tentang rasional mengapa sesuatu jumlah dana diperuntukkan kepada vote yang tertentu. Dasar dan asas yang menjadi sandaran dalam pembinaan angka-angka belanjawan ini perlu diterangkan dengan jelas. Saya setuju dengan apa yang disebutkan oleh Simpang Pulai tadi. Maksudnya, perlulah ditekankan sektor mana yang kita nak majukan pada tahun ini dan tahun masa dalam dalam jangka masa yang panjang dan seterusnya. Jadi perlu diperjelaskan. Dan juga saya berpandangan sedikit sinopsis atau ringkasan tentang apa dan bagaimana syarikat berkaitan kerajaan atau GLC menyumbang kepada fiskal negeri perlu juga dizahirkan dalam lampiran pengenalan yang saya nyatakan tadi. Sebagai contoh kerajaan memberikan uh, tanah dengan harga yang murah kepada syarikat milik kerajaan atau GLC akan tetapi bagaimana prestasi mereka menyumbang kembali kepada fiskal tahunan kerajaan saya rasa perlu dibentangkan. Saya sedia maklum JLC pun ada dia punya akta dia sendiri. Tak perlu nak bentang di sini secara keseluruhan tetapi sikit sebanyak saya rasa perlu diberikan uh, sinopsis bagaimana mereka menyumbang kepada fiskal tahunan kerajaan. Sekadar mencadangkan. Yang berhormat, Timbalan yang dipertua, seterusnya saya ingin mendapat penjelasan tentang anggaran hasil cukai bagi tahun 2021 yang meningkat daripada jumlah anggaran sebanyak 558 juta ringgit pada tahun 2020 kepada 598 juta ringgit iaitu pertambahan sebanyak 40 juta ringgit. Soalan saya apakah inisiatif yang baru ataupun adakah kadar yang baru yang akan dikenakan kepada rakyat. Saya punya kekhawatiran ialah sebab kebiasaannya hasil cukai ini rakyatlah yang yang akan membayar. Jadi jika boleh diperturunkan sedikit apakah punca uh, kepada kenaikan hasil cukai sejumlah 40 juta ringgit pada tahun 2021. Yang berhormat timbalan yang dipertua, bagi ikut hasil 61403 di bawah tajuk balak. Sejumlah RM15 juta ringgit hasil telah dianggarkan dapat dikutip pada tahun 2020. Dan juga bagi tahun hadapan pun sama, RM15 juta. ringgit. Manakala pencapaian kutipan hasil sebenar seperti yang tercatat pada tahun 2019 hanyalah 12 juta ringgit sekitar 12 juta ringgit iaitu sekitar 80% daripada jumlah yang dianggarkan. Saya mohon penjelasan dari pihak kerajaan apakah halangan yang telah menyebabkan prestasi tidak mencapai KPI yang telah ditetapkan atau apakah kadar hasil sehektar hutan yang dikenakan di negeri Perak terlalu rendah. Saya difahamkan kadar hasil cukai yang ditetapkan oleh Jabatan Hutan adalah pada kadar RM1,500 setahun setiap hektar adakah kadar ini kompetitif ataupun konservatif berbanding dengan negeri-negeri lain saya ingin petik apa yang berlaku dalam laporan akhbar berita harian pada 14 Mei 2019 bukan di sini di di Kedah atas tajuk Kedah berisiko hilang hasil premium lebih 160 juta ringgit dinyatakan dalam artikel tersebut bahawa purata hasil yang boleh dimiliki kerajaan negeri melebihi rm ringgit sehektar. Jadi saya tak pasti sama ada boleh kita semak semula kadar-kadar yang berlainan ini. Jadi dengan uh, kalau dengan kadar yang lebih tinggi itu mungkin kita dapat meningkatkan lagi hasil balak di negeri Perak. Yang berhormat Timbalan Yang betul, saya ingin mendapat pencerahan tentang peruntukan Jabatan Agama Islam Vote B18 di mana terdapat peningkatan sebanyak 46% untuk bahagian penguatkuasaan. Jadi boleh nyatakan butiran lanjut tentang kenaikan ini apakah inisiatif-inisiatif baru yang akan diperkenalkan berbanding dengan tahun yang lepas. Dan mohon penjelasan mengapakah peruntukan tiga sekolah kendalian Jabatan Agama Islam iaitu Sekolah Raja Perempuan Taiah, Sekolah Izuddin Shah Sekolah Menengah Raja Dr. Nazrin Shah dikurangkan peruntukan masing-masing 5.55%, 17.53% dan 7.16%. Mohon penjelasan rasional pengurangan peruntukan ini. Yang hormat boleh mencelah. Terutama sekali oh ni ex Izudin. Terutama sekali sekolah Izudin Shah yang melibatkan pengurangan pengurangan sehingga 17%. Silakan. Terima kasih. Ya, eh uh, terima kasih Yang Berhormat Munteng. Terima kasih hadirin uh, bala uh, yang yang Saya nak patah balik ke belakang uh, berkenaan dengan uh, peruntukan yang diperuntukkan kepada JAIB atau Jabatan Agama Islam Perak. Eh uh, melihat kepada surat 30 dan 31 eh uh, belanjawan ucapan belanjawan eh uh, setuju tak Yang Berhormat? Eh uh, kalau diperhatikan eh uh, Semacam, semacam jabatan kehakiman syariah terkeluar daripada senarai itu uh, kalau kita tengok 12.2 juta, 12, 12, 12 juta untuk jabatan pendakwaan syariah 3.8 juta untuk jabatan mufti uh, 69.97 untuk jabatan agama Islam uh, tak ada pun secara spesifik untuk jabatan kehakiman syariah Uh, mungkin ada penjelasannya. Cuma saya nak menarik satu uh, perkara kepada perhatian Dewan ini, terutama uh, kemunting. Dalam kita menyebut tentang keberkesanan pendakwaan ataupun uh, perlaksanaan undang-undang yang ada kaitan dengan agama Islam. Bagaimana boleh kita nak memastikan keberkesanannya dalam keadaan mahkamah dia pun tak ada. Secara spesifik lah. Saya rasa Selim kena sokong saya ni. Dalam daerah Mu'alim ni, dia tidak ada premis mahkamah syariah. Meskipun di Tanjung Malim ada satu premis mahkamah sivil, mahkamah magistrate. Di Selim River ada satu, di Tanjung Malim ada satu. Maknanya dalam satu daerah ada dua premis, ada dua bangunan mahkamah magistrat. Tetapi tiada premis, tiada bangunan untuk kegunaan mahkamah syariah. Selama hari ini yang berlaku ialah perbicaraan mahkamah syariah menumpang di mahkamah magistrat. Saya percaya bahawa sudah sampai waktu dan ketikanya Uh, pejabat yang amat berhormat uh, Menteri Besar mungkin jabatan-jabatan uh, itu boleh buat perundingan berbincang dengan pihak federal untuk ambil alih salah satu daripada bangunan tersebut atau untuk sewa sebab kalau melihat kepada statistik jumlah kes terbanyak dalam daerah Padang adalah datang daripada daerah Mualid So bagaimana pandangan kemunting? Adakah boleh menyokong ke atau bagaimana? Ya, saya minta uh, Jabatan yang berkenaan untuk respon lah, kepada apa yang dimangkirkan oleh YB uh, Behrang. Seterusnya, Yang meramat Timbalan Yang Beritua, dua bulan yang lalu telah dihebahkan di United Kingdom melalui akhbar The, The Guardian bahawa dengan izin coronavirus is here to stay. The sooner we accept that, the better. Dan melihat kepada keadaan semasa pandemik ini, besar kemungkinan tidak akan reda pada tahun 2021. Keadaan ini mengakibatkan aktiviti pembangunan khususnya sektor pembinaan akan terjejas. Belanjawan 2021 memperuntukkan 430 juta ringgit bagi maksud belanja pembangunan manakala hanya sekitar 85% sahaja belanja pembangunan berjaya dihabiskan pada tahun ini iaitu tahun 2020. Atau dalam erti kata lain sejumlah lebih kurang 64 juta ringgit tidak dapat digunakan akibat sebahagian daripada puncanya ialah kerana COVID-19. Menurut kaji selidik CIDB atau Lembaga Industri Pembangunan Pembangunan Pembinaan Malaysia, yang dilakukan pada bulan Mei 2020 didapati 41% kontraktor memerlukan 1 hingga 3 bulan untuk mula kembali kerja-kerja mereka setelah dihantui oleh pandemik COVID-19. Manakala 29% dan 12% daripada kontraktor memakan masa masing-masing 4 hingga 6 bulan dan 7 hingga 12 bulan yang ini setahun untuk kembali beroperasi seperti sedia kala. Ini bermakna pada tahun 2021 adalah tahun yang tidak memeransangkan dan tidak menentu bagi sektor pembinaan. Bahan-bahan binaan yang sukar didapati oleh kerana pergerakan pekerja yang terbatas, jumlah hari bekerja efektif bagi tahun 2021 dijangkakan kurang daripada kebiasaan 243 hari setahun. Oleh hal yang demikian, saya ingin mencadangkan untuk kerajaan melihat kembali kepada belanja pembangunan yang kira-kira 64 ribu yang tidak dibelanjakan pada tahun lepas supaya dapat mengurangkan belanja pembangunan dan menyalurkan dana tersebut kepada perkara-perkara yang akan saya nyatakan sebentar nanti yang secara langsung mampu memulihkan semangat rakyat yang dibelenggu pandemik COVID-19. Ini sekadar cadangan ya. Timbalan Di yang dipertua saya menyambut baik usaha menambah peruntukan kad prihatin. Kalau dulu kita dengar kad prihatin RM80 sebulan dan jika bolehlah jika boleh dikurangkan belanja pembangunan tersebut dan dimasukkan untuk bantu rakyat dari sudut memberikan kad prihatin jika boleh dinaikkan kepada RM150 sebulan itu adalah satu perkara yang sangat dialu-alukan memandangkan kos sehari hidup yang telah meningkat manakala kotak makanan juga yang telah dipertingkatkan jumlahnya juga saya syorkan supaya dapat dipertingkatkan lagi supaya dapat membantu rakyat B40, B40. Ah, Terima kasih Yang Berhormat Kemunting ah, menyentuh ke perkara kad prihatin perak ini ah, sini dah memang saya menghargai cadangan YB Kamunting yang mengatakan untuk menaikkan had untuk pembelian barang keperluan daripada RM80 ke RM150. Itu memang cadangan baik. Tetapi kalau saya sini ada tokoh tambah sikit cadangan sebab pilihan untuk membeli barang ni masih ni masih terhad Aa, kita di Ipoh ini ada pasar raya cuma terhad kepada e Safe dan speedmark 99 kalau boleh kita diperkembangkan ke aa, Tesco, Aeon aa, dan pelbagai lagi. Dan lagi satu kepincangan kad aa, prihati ini adalah kalau katakan aa, pemegang kad ini mereka ingin membeli barang melepasi si had tersebut mereka tidak dibolehkan. Mereka kata kena Uh, belanja di bawah had. Jadi kalau katakan had tu RM80, mereka cuma boleh belanja RM79.99. Kalau katakan dia nak beli barang lebih daripada RM100, dia kena dia kena agihkan, asingkan. Jadi kalau boleh uh, katakan dia beli RM100, dia boleh tambah uh, top up dari wang tunai RM20 lepas tu sekaligus menyenangkan mereka. Jangan kita katakan nak asingkan. Yang kedua kah prihatin ini, saya pun harap senarai klinik ini juga akan ditambahkan. Itu saja cadangan saya. Adakah Puan Siti Kemendis setuju Okey, terima kasih eh okay, Yang Berhormat. Yang Berhormat boleh tak Yang Berhormat setuju dengan saya jika kerajaan negeri Perak kini dengan Menteri Besar baru boleh bersetuju untuk membenarkan Kad Perhatian Perak, pemohon kad Perhatian Perak juga diuruskan oleh adun setempat satu dan juga nombor dua bagi kotak-kotak makanan uh, di kawasan uh, kita di sini juga, diagihkan pada masa dulu kepada adun-adun uh, sebab adun-adun lebih tahu tentang mereka-mereka dalam uh, kawasan mereka yang benar-benar susah setuju dengan saya bahawa uh, jika ini dibuat, ini akan mem mem memanfaatkan keseluruhan rakyat negeri Perak Ya, Terima kasih. Saya bersetuju dengan kedua-dua yang berhormat yang menyatakan tentang uh, kad prihatin dan juga kotak. Dan seloknya kalau boleh dikendalikan oleh pusat khidmat adun sebab mereka mengetahui siapa yang memerlukan di kalangan penduduk di kawasan masing-masing. Kemunting. Dan... Penjelasan sikit, sorry. Kejap, ah, temenggu. Kemunting. Uh, Kemunting uh, dah masuk uh, masa tambahan. Ada. Kau benarkan teman kau ke tak? Saya ingat saya nak teruskan lah. Ha? Ya? Ada dua tiga poin lagi. Uh, saya merujuk kepada bajet pembangunan P06 untuk pejabat Kementing. daerah dan tanah. Saya ada cadangan saya tak bantai kali ni. Okey je nak cakap je. Tak. Bukan sebab bantai sebab saya nak habiskan ni ada poin. Saya bawa suara rakyat dan suara daripada pejabat daerah ya. Ini, suara rakyat juga mengenai kad kad a uh, prihatin. Okey masih kemuting saya setuju dengan cadangan tadi sebab inilah antara perkara yang saya khawatirkan pada sidang-sidang yang lepas mengenai kak perhatian. Saya kira memang kak perhatian ini satu cadangan yang bagus. Cuma pemurnian kepada bagaimana pelaksanaan kak perhatian itu perlu dilihat. Dan pada tahun ini kak perhatian berjumlah juta RM19,200,000 daripada rm juta yang diperuntukkan. Di mana balansnya RM6,000,000 diperuntukkan untuk kad kesihatan bagi semua penerima kad-kad prihatin. Cuma adakah uh, kamu tim bersetuju agar enam juta yang diperuntukkan untuk kad kesihatan itu kita mangsuhkan? tidak perlu lagi kad kesihatan kerana saya kira kad kesihatan ini hanya diberikan untuk kegunaan sekali rawatan lima puluh ringgit sahaja maknanya rawatan biasa kepada penerima kad uh, uh, prihatin ini jadi mungkin 6 juta itu kita dapat topak untuk kegunaan kad prihatin. Adakah ah kemunting bersetuju? Saya mengambil maklum tentang perkara itu tapi saya rasa saya serahkan kepada kerajaan untuk decide sebab mungkin ada data-data yang lain yang diperlukan berapa orang yang memerlukan kad kesihatan dan sebagainya dan saya serahkan kepada kerajaan untuk menjawab soalan tersebut. Saya merujuk kepada bajet pembangunan P06 untuk Pejabat Daerah dan Tanah yang diberi peruntukan sejumlah 13 juta. Ringgit. Saya kira perkara ini sangat penting bagi pejabat daerah dan tanah mengatasi pelbagai masalah yang dihadapi di kawasan luar bandar. Ini isu banjir. Saya rasa ramai yang sebut tentang isu banjir. Cakap Jong Air Kuning, Ulu Kinta, Beherang, Pasir Panjang, Ulu uh, Pongsu. Jadi di antara isu utama yang tiada berkesudahan ialah masalah banjir saya ingin mendapat penjelasan adakah peruntukan ini juga digunakan untuk menyedia dan menaik taraf infrastruktur ataupun prasarana seperti longkang terutama sekali longkang dan perparitan di kawasan luar bandar supaya masalah banjir dapat diatasi setiap kali hujan kalau di Dun Kemunting kampung Sungai Relung, kampung Expo dan kampung baru di Dun Kemunting ini memang akan dinaiki air dan akan terjejas teruk uh, oleh sebab yang utamanya ialah pada pandangan saya ialah sistem perparitan ataupun longkang yang sangat lemah. Isu utama di kawasan banjir, kawasan luar bandar ini ialah pemilik tanah rata-ratanya boleh mendirikan rumah tanpa apa-apa submission of plan dengan izin. Tidak perlu plan jalan dan perparitan apatah lagi kelulusan bomba atau agensi berkaitan seperti mana amalan di kawasan operasi pihak berkuasa tempatan untuk mengelakkan pembinaan rumah secara haphazard atau tanpa apa-apa polisi dan peraturan saya ingin mencadangkan pejabat daerah dan tanah mengorak langkah memperkenalkan satu SOP atau undang-undang kecil pembinaan rumah di kawasan luar bandar dengan ini bila ada submission of plan submission of plan ni kadang-kadang ada bila seseorang tu minta loan dia kena buat submission of plan. tetapi selain daripada itu kalau di luar kawasan operasi pihak berkuasa tempatan maka tak ada perlu kepada submission of plan dan itulah yang jadi rumah tak ada longkang ataupun kalau ada longkang tidak disambung sehinggalah ke sungai sehubungan dengan penambahbaikan kawasan luar bandar saya ingin merakamkan tanya kepada pihak kerajaan kerana menaikkan sumbangan pembangunan kepada kerajaan tempatan dari 3.8 juta Kementerian. pada Kementerian. tahun 2020 banjir Isu banjir sikit ya, nak tambah. Sikit ya. Ya, okey. Selain uh, terima kasih uh, kemunting uh, timbalan di Pertua, selain daripada isu berkaitan dengan uh, cadangan uh, pembersihan pemeriksaan longkang dan sebagainya. Adakah uh, kemunting setuju? Uh, pihak JPS juga seharusnya membuat kajian uh, berkaitan kawasan-kawasan banjir tersebut supaya dapat diwujudkan kawasan tadahan air. Takungan air supaya dapat air itu dialihkan ke kawasan tadahan tersebut dan barulah selebihnya akan masuk ke dalam sungai. Barulah banjir itu dapat dikawal dan kawasan tersebut juga boleh digunakan pakai sebagai kawasan riadah dan sebagainya. Terima kasih. Saya rasa dalam sidang DUN pun saya pernah uh, menyuarakan sikit nak tambah. Boleh menyuarakan, ya. Menyuarakan supaya dibuat satu research yang mendalam tentang punca banjir ni. Dan apa dia dia punya solution dia banyak lah. Sama ada buat takungan kolam ataupun perbaiki, perbesarkan longkang dan sebagainya lah. Jadi saya setuju maknanya kita perlu buat satu research yang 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 komprehensif supaya dapat mengatasi masalah banjir. Saya tak ada masa dah sekejap Dah masa kejeraan. Ini pasal sampah saya ucapkan terima kasih kepada Yang Amat Berhormat kerana Uh, berani fikir luar kotak Dan memperduakan 6 juta ringgit Bagi tahun 2021 Untuk kutip sampah Di kawasan luar bandar uh, Tapi saya ingin Kalau boleh menambah Menambahkan lagi uh, Peruntukan itu sebab kalau ikut 100 buah kampung Hanya merupakan 12% Daripada jumlah bilangan kampung yang terdapat Di Perak iaitu 829 buah Keseluruhannya So ini hanyalah 12%, jadi kalau boleh tambah lagi sebab ini akan menyelesaikan banyak masalah, masalah banjir pun ya, masalah kesihatan pun ya. Jadi syabas ucapkan kepada kerajaan dan saya memang looking forward untuk perkara ini dilaksanakan sebab masalah sampah ini memang satu masalah yang uh, evergreen lah di Dun Kemuting khususnya. sebagai kesimpulan di dalam ucapan bajet Yang Maha Berhormat Menteri Visa telah membutuhkan RM200,000 kepada kesemua 59 adun yang melibat, melibatkan peruntukan berjumlah RM11.8 juta dan saya sangat bersetuju dan berterima kasih dan juga kami bagi pihak pemakan dijemput hadir dalam mesyuarat JKTD, FGD serta jawatan kuasa pengurusan bencana daerah di kawasan masing-masing. Cuma saya ingin menyeru ataupun merayu kepada Yamat Berhormat jika boleh kita juga dimasukkan dalam mesyuarat pemilihan tanah daerah kerana kami mengetahui apa yang berlaku di kawasan kami insya-Allah dan dengan pengetahuan ini bolehlah kita melicinkan lagi pengurusan tanah ataupun pemilikan tanah di kawasan masing-masing. sebagai akhirnya um terima kasih sekali lagi di atas peluang membahas pelanjawanan 2021 ini akhir sekali kemunting mohon bagi melicinkan lagi pengoperasian pusat khidmat adun di dun masing-masing memberi khidmat kepada rakyat dan sempena norma baru politik masa kini apalah kiranya jika yang wahmat berbesar hati untuk menaikkan peruntukan khidmat adun Usaha adun dari RM5,000 kepada RM10,000 Kalau tadi yang, yang bermak sungkai tak sebut kuantum dia Dia kata naikkan saya mohon jika boleh naik kepada RM10,000 sebulan Supaya kita dapat memberi perkhidmatan yang lebih cekap Tuan yang di uh, Timbalan yang Petua, akibat pandemik COVID-19 sehingga kini 15 Disember sehingga 15 Disember 2020 2,634 kes positif dengan 16 kematian. Keadaan dijangka berterusan hingga ke tahun hadapan. Kita ucapkan terima kasih kepada frontliner yang telah bertunggu selumus. Dan marilah kita sama-sama jaga kita dan putuskan rantaian coronavirus. Sekian bila taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada... Terima kasih kepada... Terima kasih Nak buat perbetulan. Ya. Uh, tadi semasa kemunting saya mencelah, saya menyebut tentang tiada peruntukan Jabatan Kehakiman Syariah. Salah baca. 12.2 juta tadi merujuk kepada Jabatan Kehakiman Syariah. Ada sebenarnya. Mohon pembetulan. Okey, terima kasih Berang. Harum sungguh si bunga Cina, harum lagi si limau kasturi. Transformasi berjaya rakyat sejahtera, negara berdaulat, ibu pertiwi. Terima kasih kepada semua ahli yang telah berbahas sebentar tadi. Ahli yang berhormat sekalian, sekarang saya tempuhkan sementara dewan ini sehingga hari Jumaat 18 Disember 2020 jam 9 pagi. Sekian terima kasih.